saya Zakaria bin Muhammad Yusof. sebelum ini bekerja di UTM Skudai. daripada tahun 85 sampai ke, ke tahun 2021. Saya retire pada tahun 2021 sebenarnya pada bulan April. tapi saya masih continue dikontrakkan dengan UTM Space. Uh, daripada tahun 2014 lagi sehinggalah sekarang ini. Uh, sekarang tahun 2023 lah. Saya ada kontrak basis lah pada bermula pada tahun 2021. Hinggalah sekarang ni, ya, yes, kontrak basis daripada tahun 2014 sehingga ke tahun 2021 itu dipinjamkan ke situ. Nah, background saya QS. diploma hukum di UTM juga dulu tahun 84 grad. Kemudian saya sambung degree quantity surveying di Glasgow. Kemudian saya buat master in, in construction. kemudian PhD saya dalam bidang technical vocational education di UTM. Hmm. Right? Jadi sandwich lah tengah-tengah. Diploma UTM, Uh, di PhD saya pun di di, di, di UTM juga. Tengah-tengah tu dibuat di luar negara. Eh? Okay. So dari segi professional qualification, saya dipanggil CQS lah. CQS ni maknanya consultant quantity surveyor istilahnya. Uh, tapi kita ni bukanlah ada bau uh, baru berfikir-fikir nak buka firma QS lah. Tapi statusnya CQS ni boleh buka firm lah. Dan juga saya certified construction project manager, CIDB, uh, fellow RSM. Uh, RISM, A member juga IV Institute of value management uh, value management malaysia uh, member juga american association uh, of engineering dan juga uh, dan lepas ni saya mohon jadi ahli enbob lah ha uh, this why kita boleh pakai ts tu right dulu saya mengajar dulu saya mengajar uh, subjek banyak subjek management daripada awal dulu daripada mula-mula berkhidmat dengan utm uh, subjek management lah menjadi subjek yang diberi kepada saya lah Ha, sama ada building dan juga kerja-kerja civil engineering. Ha, dan juga begitu juga estimating, ha, project management, ha, kadang-kadang bahawa dia diminta juga mengajar pasal construction business practice, iaitu ia, keusahawan dalam bidang, dalam bidang binaan. Ha, kalau dulu waktu uh, di UTM, research area saya adalah construction project management, ha, construction education dan juga human resource ha, dalam dalam construction. Ha, banyak kita menulis tu waktu Waktu buat PhD dulu lah Banyak artikel-artikel Ataupun tulisan-tulisan Ulasan-ulasan Yang keluar dalam media Media utama right. So sekarang ni saya sebagai pengarah di Lifelong Learning uh, UTS Space Dulu dia panggil Continuing Education Sekarang dia tukar nama Lifelong Learning So kerja saya uh, Sebenarnya untuk uh, Share Uh, knowledge bukan sekadar dalam bidang pembinaan saja tapi mencari siapa-siapa saja dalam industri untuk berkongsi menggunakan platform UTS Space. Jadi persijilan daripada UTS Space, uh, kemudian uh, uh, ilmu ataupun program-program ataupun kursus itu datang daripada industri. Uh, jadi uh, untuk makluman sebelum kita pergi, lebih lanjut sebelum kawan-kawan lain uh, masuk lagi ni, kita ada sekarang ada baru 12 orang ni. Okay? <tuh>. Kita ada 100 lebih rakan kerjasama industri yang bekerjasama dengan UTS Space. Kita ada 157 program daripada berbagai-bagai berbagai-bagai bidang, berbagai-bagai bidang lah tak semestinya untuk construction. dan juga kita ada pelajar sebenarnya di bawah UTS Space ini yang dikendali oleh rakan kerjasama ialah 2,200 orang pelajar seluruh negara. Right? sama ada dia mengikuti sijil profesional, dia mengikuti diploma profesional, Uh, degree professional dan yang terbaru ni sejak dua sejak 1 tahun yang lepas kita offer professional MBA. Ah uh, professional MBA. Ada uh, MBA tu uh, ada yang umum, ada yang fokus kepada construction business atau construction management, ada yang fokus pada logistik, ada uh, ada MBA in oil and gas. Uh, itu bergantung kepada kepakaran yang ada kepada rakan-rakan kerjasama kita. Right. Ha. Uh, so ini program-program professional ini sebenarnya untuk Uh, memberi ruang memberi platform kepada rakan-rakan di industri uh, yang dah bekerja tapi tidak ada paper qualification uh, dan mana-mana yang eksekutif itu uh, yang nak ada MBA uh, tapi mungkin uh, dia lebih kepada kita mengambil kira pengalaman uh, jadi mana yang ada tidak ada degree tapi pengalaman yang banyak dah jadi employer ada pekerja-pekerja 20-30 orang uh, jadi mungkin dia bercadang untuk buat ber MBA Ha, dia boleh register sebagai kan? ha, dengan dengan uh, untuk ambil professional MBA. Banyak sekarang ni. Ha, sekarang ni untuk MBA saja ha, kita ada 200 lebih 300 orang eh 287 seluruh negara. Uh, ha, tapi ini semua yang non MBA punya program. Lebih industry based. Ha, jadi kalau pegawai-pegawai kerajaan ha, yang nak sambung belajar untuk dapat scholarship, ha, ini bukan tempatnya lah. Ha, kerana ni tak dapat scholarship. Tapi untuk sendiri, BSN tidak ada masalah. Eh. Dan juga program program profesional ni bila kita kata non MPA, uh, ianya ianya apa uh, tidak boleh mohon bekerja dengan government. Uh, tak qualify untuk bekerja bekerja, bekerja dengan government. Lebih kepada untuk menambah ilmu, bekerja dengan industri. Tapi so far industri menerima. Eh, industri menerima a uh, sertifikat ini uh, untuk untuk kenaikan pangkat dan sebagainya untuk career dia punya staff kan. Okay, sebab kita ada 2,000 lebih pelajar-pelajar sekarang ni. Okay, itu sedikit sebanyak ha, tentang saya dan juga tentang UTS Space. Hmm. Dan partner kita, ha, kalau yang mengendalikan program-program ha, ha, hmm. construction setakat ini, ha, kita siap kepada Cerna Minda yang berpusat di Bangi. Ha, yang mengendalikan program-program diploma profesional pembinaan. Ha, Masuklah yang hari ini ni, ha, kelas ha, yang pertama uh, ha, actually pengusaha tapak tapi kita kita biasalah pada awal ni kita buka kepada semua orang. Ha, sama ada yang ada pengalaman, nak join ke tak join. Tapi untuk kita share ha, sedikit sebanyak pengalaman, pengalaman ha, yang apa, ha, yang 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 masing-masing yang ada. Ha, kita refresh lah. Ha, kita refresh. Tak ada perfect pun tak ada juga. Right. Okay. Ha. So, ha, saya nampak dalam ni, oh dah ramai juga dah. Kan? Kita ada 14 orang. Ha kita ada Muhammad Danuri ya macam pernah baca pernah macam perasa je nama Muhammad Danuri ni ha ya <laughs> Muhammad Danuri ha, kita ada Zain memang Hawanis ni daripada daripada Kedah ha, banyak daripada KL Datuklah kita ni daripada Johor lah kan Afiq daripada Johor kata silap saya okay, daripada mana Encik Afiq Afiq daripada mana Afiq ada tak? Ya. Yeah. Okey. Yeah. So kita ada Wan Naim. Wan Naim daripada mana? Wan Naim? Baik. Senyap ni. Ha? Okey. Uh, uh, Puan, uh, Puan Salimah daripada mana? Puan Salimah. Daripada Ampang. Oh, daripada Ampang. Okey. Daripada Ampang. Uh, Puan Salimah macam mana tahu program ni ni? Uh, saya uh, ada mengikuti Pernah mengikuti kursus dengan Cerna Bukan saya lah Saya hantar staff mengikuti kursus Dekat Cerna Minda Okey Cerna Minda ni selalu update saya Tentang apa-apa tu lah Salah satu daripadanya kan Contohlah hmm. dalam tanya saya ni hmm. Hmm. Uh, Adakah Adakah uh, Sijil ni layak untuk kita up, Upgrade Kita punya CIDB CIDB hmm. G4 ke atas kan Memerlukan Sertifikat uh, certificate kan sama ada diploma ke degree. Okey. Kan? Oh, kalau program diploma profesional ah uh, memang <coughs> memang boleh upgrade sampai ke Jimpart di Timor Leste IDB. Ah, uh, kalau untuk diploma profesional. Alright. Uh, ah, yeah. jadi program jadi maknanya a uh, complete. Uh, jadi mohon pasal ada kita pelajar-pelajar kita yang lepas ah uh, memang ada dia mohon. Uh, ada yang mohon Jiwan dapatlah kalau ada yang mohon banyak G1 lah. Uh, 1 G2. Ha, tapi CIDB kita pun tanya tanyalah kenapa tak mahu sampai G4. Ha, kerana diploma profesional tinggi oleh CIDB untuk mahu sampai sampai G4. Kan? Okay. Saya so, nak, nak bagi jaminan pun tak berani juga. Pasal yang yang prosesnya ialah CIDB. Kadang-kadang right. mm. dia tengok, kadang-kadang dia interview dan sebagainya. Tapi melayakkan kita untuk memohon. Ya. Yeah. Macam itulah. Okay? Dah okay. pernah berlaku. Ya. Yeah. Alright. Okay. Uh, Muhammad. Yeah. Irfan daripada mana Muhammad Irfan? Saya dari Subang Jaya Oh, Subang Jaya Okay, right yeah, Okay So uh, Mama Irfan tahu daripada mana ni Program ni Sesi pagi ni uh, First saya tahu daripada Facebook Lepas tu mm -hmm. sebelum Facebook tu pun Saya dia mm -hmm. masuk kursus Cinta Minda Sama juga yeah. macam Puan Sar Sarima tadi uh -huh. Dia banyak iklan lah So saya macam berminat Nak naikkan, nak naikkan diri saya jugalah Okey, alright, alright. Okey, okey. Okey, terima kasih. Alright. Kemudian a uh, uh, Muhammad Danuri ni memang yang yang, yang saya kenal tu ke? Muhammad Danuri, penaji Danuri ke bukan? Saya harap apa Danuri yang saya kenal lah. Kan? Okay. Wanaim, uh, Wanaim. Wanaim ada ke? Wanaim. Ah, Eh? Oh tak ada eh? Okey, okey. Tak apalah. Kejap lagi ada. Ha, jadi saya akan sebut nama-nama macam lah Daripada masa ke semasa saya akan sebut nama. Sama ada untuk minta kongsi pandangan. Ha, ataupun kita apa. Ialah ha, kita bertanya lah kan. Kalau tak nanti saya seorang-seorang je bercakap ni kan. Ha, okay. Jadi just get ready lah. Ha, kita ada nampak yang baru ni anak anak akan masuk tu nampak. iPhone siapa ni? iPhone ni? iPhone siapa? saya. Ha ah, okey. Siapa nama a uh, iPhone ni? Eh? <laughs> Aisyah. Aisyah, okey. Ah uh, okay. daripada mana Aisyah? Dari Kedah. Dari Kedah, okey, Mau jauhnya daripada Kedah. Oh. Dapat daripada uh -huh. mana ni? Ah uh, Puan Hawanis. Okey, Hawanis. Oh, okay. Ke sama office <laughs> sama-sama dengan Hawanis. Ha uh -huh, betul. Okey. Wah, ini pencerah ni. Eh risau saya ni kan. Okey. Nah. <laughs> Alright, okay. Tak apa, okay. Jadi uh, itu uh, sedikit pasal uh, di saya. Okay, kita tengok isu-isu sedikit. Isu-isu uh, dalam site ni, kan uh, yang berkaitan dengan isu. Uh, banyak isu dekat sana. Projek gagal, projek uh, delay, isu payment, isu quality. Hmm. Uh, kemudian uh, uh, apa isu banyak perkara lagi kalau pasal Uh, dalam construction ini. Uh, kalau berkaitan dengan projek gagal ni kalau kita tengok di sini uh, uh, banyak mungkin disebabkan ada kala ini disebabkan oleh uh, ke kemahiran yang tidak yang kurang eh, kurang mahir kan uh, lack of competence uh, kadang-kadang lack of experience kadang-kadang construction ni dia meredah redah saja, kan construction ni buat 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 gagal buat gagal buat gagal jadi contractor macam itulah ya yeah? so uh, bila dah ada dia punya rhythm tu nampak okey Maknanya bila dah okey tu maksudnya kita dah kenal orang yang nak buat kerja. Kita dah kenal supplier nak dapat material dekat mana. Kita dah jumpa orang yang boleh adjust kita punya projek. Ha, ya, macam itulah lebih kurang. Tapi kadang-kadang dapat projek pun kalau tidak ada kompeten, tak ada kemahiran, tak ada pengalaman, ha, juga kita kadang-kadang. baik. Right. Ya. Ha, kerana banyak sangat dia punya dia punya dalam dalam konsultasi ni Uh, banyak diga apa tukang makan tuan banyak sangat kalau tak hati-hati. Yeah. So then lack of knowledge, kurang pengetahuan uh, dan ada kalanya juga lack of focus. Focus ni maksudnya orang jadi kontraktor nak jadi kontraktor. Okay? Nah, tapi kadang-kadang kita buka restoran nak jadi kontraktor. Kita buat tu nak jadi kontraktor. Akhirnya bila lack of focus, construction ni dia dynamic kan. Construction ni dia bukan static. Uh, so dua hari, tiga hari kita tak tengok site, berubah macam-macam. Kadang-kadang progres tak seberapa, barang je hilang. Ya, Kadang-kadang ya. uh, time bergerak, progres tu tidak ada. Ha, so, perkara-perkara macam ni menyebabkan kegagalan dalam projek. Ha, dan kadang-kadang kita, uh, yalah, kalau dari segi estimating, banyak perkara-perkara kita boleh bijak. Ya, dari segi estimating. Ha, sebab apa? Kadang-kadang kita tak cover dia punya cost. Kita tanya orang saja, kan? Ha, based on guesstimate. Ha, tanya orang. Ha, saya selalu beritahu pada orang, kadang-kadang kita ni, hanya harga berapa sekaki, berapa sekaki. Ha, jadi anda kita convert dengan berapa tanpa kita meneliti keadaan dekat tapak tu yang sebenarnya macam mana. Ingat? Ha, walaupun projek sama, spek sama, tapi lokasi berbeza, ha, dia akan beri implikasi kos yang berbeza. Dia tak boleh nak pakai pakai buku rata, sama, sama, semua tidak tidak boleh. Kadang-kadang projek sebelah menyebelah saja. Kan? Okay? Dua rumah yang sama dibuat sebelah menyebelah, implikasi kos pun berbeza juga. Ha, dia pengaruh-pengaruh dia, Mungkin disebabkan oleh ada tapak tadi lah. tapak pembinaan. Ha, jadi, the nature of sight tadi tu kita kena study betul-betul. Study betul-betul kerana itu tidak ada dalam drawing. Kan? Okay? Banyak perkara-perkara tidak ada dalam drawing. Kadang-kadang ha? tak boleh nak kira dalam kaki pun. Kita kira kaki persegi tu, kita kira based on drawing. based on keluasan bangunan. Ha, tapi, ha, uh, maknanya, uh, yang sebenarnya, ha, implikasi kau tu, ya, itu, itu berbeza. Right. Ha? Jadi banyak perkara kan kan yang kemahiran ni. Cuma kalau kita nak tunggu perfect semua sekali, kita ada kemahiran, ada pengalaman, ada knowledge. Ah ha, kemudian betul-betul fokus, ah ha, sampai bila-bila pun kita tak jadi kontraktor. Ya, sampai bila-bila pun tak jadi kontraktor. Ke macam mana Cik suami kan? Ya betul. -betul. Ha? Ya, jadi tak tunggu Boleh -boleh. belajar dulu. Ha, akhirnya bila kita belajar tinggi, tak, kita tak jadi kontraktor, kita jadi jurutera, kita jadi QS kita bekerja dengan ya, orang betul -betul. Ya, ya, ya. Ha, Jadi uh, Sebab banyak rakan, -rakan kita kontraktor Dia cuba improve uh, Knowledge itu kemudian Seiring dengan pengalaman Dan juga kemahiran yang dia ada Ramai-ramai ha, Kalau kita pergi tengok dekat slide ha, Yang ada knowledge Yang ada degree Ada diploma Banyak kerja dengan orang Banyak Bukanlah tak ada jadi kontraktor Ada lah kan okay. Dia banyak kerja dengan orang ha, Dan Tidak ada keyakinan untuk Untuk menjadi kontraktor sendiri Ha, tapi belainnya dengan kawan-kawan kita, ha, mungkin dulu dia tidak dapat masuk ke universiti, mereka awal, bukan disebabkan mungkin tidak, peluang itu tidak ada pada waktu itu. Jadi dia terus ha, bergelumang terus dengan dunia pembinaan, dia dapatlah pengalaman-pengalaman awal, ha, jadi dia nampak kat mana ruang-ruang untuk di untuk di improve ha, di, uh, dalam diri dia lah. Apakah begitu. Kan? Okay. Jadi maknanya tu ada hatulah cantik lah sebenarnya. ada ha, hatulah cantik. Tidak ada terkebelakang ha orang bekerja ha orang yang bekerja uh, awal dia akan dapat pengalaman. Ha dan mungkin dia update knowledge dia kemudian. Yang dapat ilmu awal, ha, dia dapat pengalaman kerjanya uh, kerjanya kemudian. Tapi kalau kita kata rasanya tak salah kalau kita kata, biasanya yang belajar tinggi dia jadi employee, yang kurang sedikit dia jadi employer. Kan? Eh, itu lazim dia berlaku begitu. Ha nah, jadi itulah maknanya ke uh, apa nama ni dia punya Suasana di luar sana lah. So, uh, uh, banyak berlaku. Uh, tapi bila, bila kita melaksanakan projek-projek dekat tapak ni, uh, jadi dia, uh, kemahiran tu penting. Uh, contractor, mahir mesti dari segi mengawasi projek berkenaan. Uh, dia tak semestinya mahir buat kerja-kerja yang detail. Uh, dia tak semestinya begitu. Okay. Uh, jadi, uh, uh, dia hanya mahir mengawasi projek. Ha, mengawasi projek ni maksudnya dia kena faham dia punya flow dia ha, di mana sepatutnya berlaku bila dan sebagainya ha, that's why dia perlu ada perancangan kerja yang betul sebagainya dan of course pengalamannya penting nah pengalaman penting tadi tu kerana pengalaman tadi dia akan tahu dia boleh jangka apa-apa yang akan berlaku pada masa-masa yang akan datang jika begini ah ha, ini dia punya option B ha, jika tak ada option B ha, dia ada option C itu pengalaman pengalaman yang mungkin dia boleh dia dia boleh utarakan. Ha. kemudian knowledge ni, apa bila knowledge ni bila kita nak beli barang, nak tentukan apa apa siap. Ha. kemudian kadang-kadang kita tak boleh nak rely 100% kepada kepada supplier, kepada tukar-tukang dan sebagainya. Ha. Kenapa? Kerana dia pun berniaga juga kadang-kadang. Ha. Dia berniaga juga. Ha. Jadi kita kena tahu. Ha. Ha. Jadi kita kena tahu dia punya ha. Okey, Cik Danuri pengusi daerah PKMM Tangka aku. Bukan sebarang orang ni hantar Cik Danuri. Pengusi daerah satu aku tetap Melayu Malaysia Tangka. Ha. Okey. Okey. Alright. Okey. So, terima kasih eh uh, Tuan Haji Danuri kerana join juga program ni. Lama tak jumpa sebenarnya kan. Sebab so, dapat dengar suara pun okeylah. So, jadi ini punya penting. Jadi tak boleh nak nafikan bahawa oh, tak payah ada ilmu, ada pengalaman dah cukup, tidak ada. Sebab uh, kita kena ada peningkatan daripada satu tahap ke satu tahap. Okay? Ha, uh, Kadang-kadang kita beli barang. Uh, satu meter persegi dinding, berapa biji bata. Satu meter padu konkrit, berapa beg simen. Uh, satu, satu tan besi, berapa batang. Uh, satu bundle tu, ada berapa batang besi mengikut saiz. Jadi perkara-perkara itu, -perkara basic tu kita perlu tahu kerana untuk mengelakkan kita ni tertipu sebenarnya ha, tertipu ha, ada orang kata besi saiz 12 tu satu banda ada 94 batang ada kontraktor kata 85 batang ha yang kata 85 batang tu sebab dia terima 85 Sepanjang 15 tahun menjadi kontraktor ha ni cerita benar ni berlaku di Johor lama sudahlah kan ha, dia kata dia terima ha, dia terima uh, uh, 85 batang setiap kali selama 15 tahun Ya. Yeah. Nah, jadi bila kegiatan khusus, ha, dia tahu. Efek pada dia tak boleh nak terima. Bahawa satu banda besi Y12 itu adalah 54 batang. Right? Nah, kan? Nah, nah. Sampailah kita buat pengiraan. Okay. Satu meter berapa kilogram, Sebatang besi itu 20 meter berapa okay. beratnya. Bagi satu tan, 1000 kilogram dapat berapa batang. Nah, ha, barulah dia tahu bahawa selama ni, selama ni orang yang supply barang pada itu, Harta barang maknanya ada 10 batang shock daripada yang sepatutnya selama 15 tahun. Ha. Selama 15 tahun. Bayangkan selama 15 tahun. Kenapa? Kerana kadang-kadang kita terlalu yakin dengan kebiasaan kita. Kan? Eh. Kita terlalu yakin dengan kebiasaan kita dan kadang-kadang kita terlalu percaya dengan orang yang bekalkan barang. Dalam konstruksyen ni, saya dipahamkan lah walaupun saya tak pernah jadi kontraktor hasil daripada pengalaman rakan-rakan peserta khusus ini kita kena simpan sikit dia punya uh, mungkin 5% ke 10%, 10 kepercayaan ke tadi tu okay. jadi kena kena hati-hati lah maksudnya tak boleh percaya 100%, 100% jadi semua tu nak kena belajar nak kena tahu uh, rule of thumb tu nak kena, nak kena ada okay. ada kawan-kawan nak tambah ke daripada ni kan untuk pengalaman ada Cik Saimi nak tambah apa-apa ke? Hmm. Ada saya kita kena involve lah setiap apa pembekalan okey lah, kena involve secara direct kita tak ah, boleh harap dia yeah, yeah, yeah. mm. tak boleh harap sangat dan fakta tu kita kena dapatkan sendiri punya supplier yang sebenar lah mm ha. memang biasa berlaku biasa berlaku eh uh. biasa berlaku <laughs> tanpa <tuk> si itu. itu kena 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 direct uh, double check lah direct double check itu saja hmm. lah. Okey, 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 okey. Alright, alright. Uh, so, memang kita tak boleh nak selesa dengan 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 apa yang kita perolehi. Uh, walaupun dia money okey. Okey, boh, ah. beri, boh. Kalau tengah benda, beri, beri. Akhirnya, uh, jadi kita kena check. Jadi, kita kena berkomunikasi dengan orang. Tanya, double check. Uh, jadi, ialah kalau saya sendiri pun saya tak, tak, tak pernah beli barang. Tapi kita belajar, kita belajar, kita tahu figure tapi kita tahu macam mana aplikasi dia. Nah, jadi bila through training ni, kadang-kadang kita menyampaikan latihan dan kita dapat feedback balik daripada kontaktor-kontaktor. Ha, ha, bila kita dapat balik daripada ni, oh, rupanya begini dan sebagainya. Ha, sebab itu saya buat training ni dah lama juga. Saya start buat training ha, daripada ha, daripada apa, daripada tahun 95 lagi. Ha, saya saya terlibat dengan ha, dengan apa, dengan dengan latihan ni. Ialah dulu asalnya dulu kalau buat latihan ni saya dia, dia, bila mula kerja kat UTM kat <tuh> jabatan uh, minta saya handle satu kelas dengan Kementerian Belia dan Sukan uh, masa tu pusat latihan belia uh, di Skudai pada waktu itu masa tu PLBS dia panggil ada program melahirkan kontaktor kelas F itu pada tahun 89 atau 90 Tahun 90. Alright. jadi memang masa itu memang ada program tu. Hanya di Pusat Latihan Belia sekudai saja yang ada program berkenaan. Jadi yang datang pun memang memang adik-adik kita yang yang apa yang mungkin lekang dari segi akademiknya agak tertinggal dan sebagainya belajar kemahiran. kemudian lepas habis kemahiran, dia dia dianjurkan dia kursus berkenaan Jadi pihak pengurusan PLB pada waktu itu uh, uh, uh dengan PKK masa itu PKK eh, untuk mohon lesen kelas F dia yang mengajarnya uh, kita UTM uh, dia dan skillnya ialah PLBS sendiri. Jadi itulah merupakan pengalaman pertama saya mengendalikan kursus dengan orang. Walaupun knowledge kita itu agak kurang, eh, pengalaman apatah lagi. Uh, tapi kaedah pembelajaran mereka ini tidak sama dengan kaedah pembelajaran di universiti. Tak sama. Mereka ni direct kan dia dia apply ha, jadi dia tanya benda yang dah memang sentiasa memang real berlaku dekat tapak kita di di universiti ni mengajar pelajar-pelajar yang tidak ada pengalaman ha, dia telan semua apa yang kita cakap kan dia tak bagi feedback apa pada kita secara direct kecuali bila dah tahun-tahun yang atas yang dah ada pengalaman di kerja di luar jadi tak banyak input yang kita dapat tapi kita kena mencari input-input input bagi pada mereka jadi dengan mereka ini uh, sikit sebanyak mereka sudah tahu. Jadi di situ sebenarnya aa, kita groom aa, buat latihan-latihan ini sampailah kemuliaannya kita diminta oleh pihak Yayasan Pembangunan Usahawan, Tengganu, uh, pihak PKK sendiri, MARA. Dan Alhamdulillah aa, sampai sekarang ini walaupun kita ni saya ni consider dah bersara secara rasminya daripada universiti. Aa, jadi ilmu-ilmu mengajar kontaktor ni ini tidak sama dengan ilmu-ilmu yang kita kita ajar di di universiti. Berlainan. Nah, sebab tu kita kalau bersyarah ni nak kena cari inasri eh, industri punya inasri punya linkage. Kan di luar sana tu benda-benda yang real. Ha, yang kadang-kadang kita tak nampak dalam buku dan sebagainya. Kan? Okey. Nah, jadi itu antara antara perkara yang ada banyak lagi perkara-perkara yang lain mungkin. Ha, tapi tidak kita tak boleh nafikan setiap semua ni penting. Kan? Apalagi kita nak jaga dekat tapak ni ha, uh, uh, kita ni bila kita, uh, kita pergi ke tapak katalah kita sebagai site supervisor atau kita sebagai contractor okay. Con sebagai contractor ni sebenarnya kita tu sebagai project manager tu sebenarnya kita punya role sebagai project manager uh, kita kena plan betul-betul nak kena pastikan bila dan kita kena ada eh, kena ada skill dalam komunikasi macam mana nak communicate dengan consultant macam mana kita nak convince client macam mana kita nak communicate dengan pekerja-pekerja kita. Dan kita kena ingat pekerja-pekerja kadang-kadang macam-macam perangai. Macam-macam perangai. Dia bukannya lugu je, okey, dia ikut je. Ya, ya, dia kata ha, besok datang pukul 10. Hari ni ya, ya, besok datang pukul 11. Itu pun kalau datang. Kadang-kadang tak datang terus. Kerja dah jalan. Barang-barang dah ada kat site Ya? Ha, jadi kalau tak pakai pagi tu, petang tiba-tiba hujan. Habis rosak dia punya bahan mungkinan. Siapa nak tanggung? Itulah antara risiko-risiko kadang-kadang kita kena pastikan jadual tu betul-betul. Jadi kita nak kontrol pekerja kita, tak boleh kadang-kadang pekerja tu bukan bekerja dengan kita. Ha, dia bekerja dengan subcontractor. Ya, kerja. Jadi cara kita berkomunikasi tu juga penting. Jadi okay, so perkara-perkara begini, kadang-kadang kita belajar benda yang ideal. Buat memahami pelan, kira kuantiti, convert, buat banyak barang. Tapi bila berlaku dekat site ni, dia memerlukan banyak perkara seki-seki yang lain sebenarnya. Ya lebih daripada itu lagi. Jadi kita kena ada leadership punya kualiti, kita ada communication punya skill, kita kena ada lagi pengetahuan dari segi kontrak, pengetahuan dari segi memahami plan, pengetahuan memahami spesifikasi. Jadi semua tu perkara tu kena ada dalam diri kontraktor tu sendiri. Sebab saya selalu beritahu, kalau kita sebagai main kontraktor sebenarnya kita ni ialah project manager. Ya, of course kita adalah project manager kita sendiri mungkin ataupun site supervisor tapi kita sendiri pun nak kena tengok juga. Nak kena pantau, turun padang. Kan? Ha, uh, turun padang. Pay attention to detail dalam Islam like bisnes sekarang lah. Ha, Islam ada pay attention to detail. Tak boleh. Survey saja tak boleh. Kan? Ha? Uh, yes, yes. Yeah. Report saja tak boleh. Kita kena turun padang. Kadang-kadang, uh, ah -kadang, uh, kita kena check. Uh, mana tahu kadang-kadang dia potong silap. Dia simpan kat belakang. Kat bawah supaya bos tak nampak. Jadi akhirnya barang tak cukup. Sedangkan kita dah kira betul-betul. Tapi tak cukup juga. Ha, sebab tu dia ada perkataan waste. Ah ha, waste dekat tapak ni. Waste itulah yang tiga kita punya projek-projek berkenaan. Ya kadang, kadang spoil kita punya target profit. Waste ni dia ada direct waste, dia ada indirect waste, ada hidden waste. Ah ha, kita akan kita akan cerita detail nanti. Ah ha, kalau orang kalau kawan-kawan kita yang follow strukturnya dia akan tahu detail lah. Apa itu direct waste, apa itu dia punya indirect, apa itu hidden waste. Dan waste ni juga kadang-kadang bukan disebabkan oleh material saja. Waste ni berlaku disebabkan oleh masa. Lambat dapat feedback daripada daripada klien. Lambat dapat dia punya uh, arahan daripada daripada konsultan. Ha? akhirnya menyebabkan berlaku pembaziran masa. Uh, masa dikal daripada kontraktor sendiri. Jadi ha? macam mana cara kita nak atasi? Ada perkara-perkara yang kita boleh kontrol sendiri, ada perkara-perkara yang kita perlu rely uh, dengan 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 konsultan. Jadi maknanya di sini kontraktor ni nak kena lah. Dia kena tahu berkomunikasi. Cara ada cara ni kalau kita marah tak boleh. Tak marah pun tak boleh juga. Eh okay, nak takkan nak marah klien. Takkan nak marah konsultan. Tapi nak kena ada cara, ada skill tu nak kena ada. Skill kita hanya kontaktor saja yang tahu macam mana. Dengan pengalaman, pengalaman yang kita ada. Ha, tapi bila kemudiannya, bila kita belajar ha, dengan kuku atau daripada ceramah-ceramah dan sebagainya, jadi kita boleh improve mana-mana yang kita boleh, yang kita boleh apply. Okay. Projek delay. Delay ni macam-macam kan. Ah delay. Belum mula lagi dah delay dah. Ah belum masuk site lagi. Masuk site pun dah delay dah. Kadang-kadang ada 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 setengah-setengah bila dapat projek happy. Tapi tak mula-mula lagi ni. Tak mula-mula lagi projek ni. Nak masuk tak boleh. Kan? Kadang-kadang ada juga yang tak faham keperluan-keperluan sebelum kita masuk tapak. Of course kita dapat LA. Tapi pemilikan tapak tadi tu mesti ada syarat-syarat dia. Insuransnya dan macam-macam perkara lagi lah yang perlu kita faham. Pemilikan. LA satu perkara. Pemilikan tapak tu satu perkara lagi. Ha, jadi nak kena faham. Sebab tu maknanya belajar ni dia tidak akan berkesudahan. Dia tak akan selesai. Ha? Dia berterusan. Kadang-kadang ha, ada uh, berubah dari segi peraturan, dari segi, uh, dari segi apa panduan dan sebagainya yang kita perlu update kan daripada masa ke semasa. Ha, that's why kita jangan tinggal tanya khabar, ada ada baru ada. Cari je jalan nak jumpa bos-bos ni. Ha, bukan nak cari projek, tapi kita nak tanya ada tak perkara-perkara baru yang saya tak tahu. Ada tak perkara-perkara baru yang saya tahu. Indirectly kita rapat dengan mereka okay. tadi. Kan? Ha, bukan minta projek tapi kita tanya. Jadi dia akan ingat hari-hari jumpa, ada dua tiga hari sekali jumpa, jadi dia akan ingat mana-mana tahu kau jadi rezeki bila ada projeknya yang, yang yang yang, yang kita yang dia nampak dulu. Ha. Jadi cari jalan. Cari jalan untuk kita ha, mencari pegawai, ha, pegawai orang yang incah berkenaan. Tanya je. Bapak-bapak tak pandai je. Walaupun ada perkara, perkara yang kita tahu. Yang kita tahu kan. Hey. Ha, bapak, bapak tak pandai je. Ada pelaturan baru ke bos? Ada sekelah baru ke? Bajet baru ni kita dapat macam mana? Wah, tanya je apa-apa yang berkaitan. Jadi nak rupuk, nak wujudkan hubungan yang serasi ni tu. Itu penting. Ha, bila kita pergi site nanti, macam-macam perkara nanti. Ha, kerana mereka datang mungkin tak bukan setiap hari. Ha, seminggu sekali, mungkin dua tiga hari sekali. Ha, kerja dah berjalan. Kadang-kadang tak sama dengan apa yang dia nak. Tapi dia tak tengok. Ha, jadi skill kita tu sangat-sangat penting. Okay. Balik pada projek delay ni, ni masih lagi jenis isu ni. Kita mungkinlah tak cover semua ni. Banyak lagi dalam ni, poin-poin dalam ni ni. Okay. nanti kita akan tengok satu-satu. Tapi saya tak akan cover semua je lah. Ha. Selagi, habis, selagi ada masa, kita cover. Okay. Sekarang baru pukul 9.30. Right. Tengok kita ada berapa orang masuk ni. Kan? Ha, ada 15 orang. Yang minta linknya ramai. Kan? Yang minta linknya. Biasalah. Ha, pasal free kan. Ha, free kan. Ya, Hari ni je free. Hari, lain nanti bila bila kita beri mata CCD ha, tak boleh lah. Pasal kita pun kena bayar pada pihak CIDG. Ini kebetulan ni kita ambil. Ha, kita ambil peluang ha, dengan kelas yang kita ada pada hari ni. Yang hari ni. So supaya dapat peluang tu banyak nampak macam mana kita handle kelas-kelas uh, yang berkaitan. Jadi diploma profesional ni sebenarnya dia ada 12 modul. Satu modul uh, lebih kurang satu bulan. Uh, 4 bulan satu semester, 4 bulan satu semester, 1 uh, satu tahun selesai diploma profesional. Dapat diploma uh, dalam masa setahun uh, secara part time, hujung minggu saja. Baik. Okay, projek delay disebabkan sebab delay banyak projek delay. Uh, ada perkara-perkara yang kita boleh kontrol, ada perkara-perkara yang tak boleh uh, yang kita tak boleh kontrol. Yang kita risau sekarang ni, dia duduk direct. Dia accumulate tadi. Ha, kita accumulate dia punya problem tadi, akhirnya di hujung separuh, baru kita perasan, oh rupanya kita dah left behind. Kan? Okay? Baru kita tahu. Sebab? Sebab kita tidak ada uh, monitoring process. Tidak ada tool untuk kita monitor projek-projek berkenaan. Right? Ya. Yeah. Tak ada tool. So, kita agak-agak saja. Okay? Kita agak-agak saja. Berapa persen siap? Itu pun kita agak je berapa persen. Tengok uh, 20 persen titip Tidak ada satu pengiraan atau panduan yang khusus kena mana datanya persentaj ha? okay. uh, berkenaan. Ada message. Eh. Right. Okay. warna ni kata tak apa tak ada mata CD yang ni ada CJ yang ni tak ada CJ ni kan ini tak ada CJ yes. hari Ini hari ni ni hari ni memang fully sharing saja. Eh, sebab dia, dia unofficial punya Kita tak pernah beritahu IDB ni ha, Tapi untuk akan-akan datang mungkinlah kita buat Tapi bila dia CJ proper ha, Jadi kita Kita apa nama ni uh, Adalah Pasal uh, Itu untuk kontak untuk mata CD Tapi khusus hari ni sebenarnya layak Untuk kita dapat 10 mata CD Kalau saya mohon dengan Dengan pihak uh, uh, Dengan pihak CIDB Kan Cuma hari ni kita tak plan untuk itu sebenarnya Kita tak plan Ha, tak apa, kita nak buka seramai mungkin mana yang nak join. Ha, tapi untuk akan kedatang, ha, mungkin kita boleh hebahkan dan sebagainya. Baik. Okay. Okay. Okay, ya. ya ilmu tu memanglah. Ha, jadi ilmu ni pun memang kita tak pernah, memang kita tak boleh nafikan. Ilmu tu penting. Setinggi mana kita belajar, you cikgu ke, you guru ke, you tuan guru ke, ha, tetap juga kita kena belajar. And in fact, bila pandemik baru ni pun banyak banyak kita belajar. Saya sendiri banyak belajar waktu pandemik ikuti kelas-kelas uh, coaching dengan mengau uh, mereka-mereka di luar sanalah yang dah jauh lebih lebih, lebih jauh. Kenapa banyak perkara, perkara yang kita yang kita tidak tahu. Kadang-kadang kita rasa macam kita tahu, rupanya tidak tahu. Ha eh, jadilah macam kawan kontraktor kita dulu. Eh, yang dulu dia kata 84, batang je V12. Selama satu bandar, setiap satu bandar dia dihantar, dia kira 85 cukup Kira 85 cukup. Sampai dia join kita punya kursus Eh, ha, saya kata salah. Saya kata 94. Dia kata tak ada. Dia kata 85. Saya dah jadi kontaktor. ada ha, dah 15 tahun dah dia cakap. Wah. Tapi biasalah kita tak bolehlah nak against dia kan. Kontaktor dah ada pengalaman. Kita ni kita ni siapa sangat kan. Tapi kita tunjuk. Jom, jom, jom Kita kira sama-sama. Kita kira sama-sama. Saya cakap kan. Satu kilogram, satu meter berapa kilogram. Sebatang besi 12 meter. Berapa berat sebatang. Kan. Okay. So sekarang ni satu bundle sama dengan satu tan. Satu tan seribu kilogram. Seribu kilogram bagi dengan berat sebatang. Keluar berapa, keluar berapa batang. Dia kira ya, dia pun senyap terus. Dia senyap. Tak, tak, tak confident lagi tu. Kan? Nanti balik saya nak check lah. Saya nak check. Tak tahu dia check dengan siapa. Besoknya baru dia beritahu. <tuh> Betul lah bos. Kan? baru dia tahu selama ni, dia menerima besi kurang sepuluh batang. Kan? Daripada sepatutnya. Kita kenapa? Itulah akibat daripada kita terlalu confident dengan apa yang kita ada. Kita tak pernah update knowledge yang kita ada. Okay. Eh, itu sangat itu, itu rugi. Itu banyak lagi perkara-perkara yang lain. Eh, lagi, lagi detail. Hmm. lagi... Nah, hmm. <laughs> lagi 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 detail uh, projek, lagi detail ilmu yang kita tahu. Lagi ramai orang yang kita kenal Lagi banyak ilmu-ilmu uh, komunikasi Yang perlu kita ada right? uh, Ya yeah, tak ada yeah. Sebab tu saya banyak join uh, Waktu pandemik tu Saya join Hasmul Brothers pun saya join Saya join Rizal Rashid saya join uh, Saya join siapa lagi uh, Ahmad Asri saya tak join lah Tapi dia jadi partner UTS Space right? Okay orang, Ilmu sahab saya tak pandai yang tu, tu Tapi COVID-19 tu banyak sangat Banyak bukan dari segi duit Tapi segi masa Sebanyak so, lagi delay, ha, yang kita tak boleh kontrol, hujan. kan? Ya, hujan turun. Uh, source major lah, itu tak boleh nak kontrol. Tapi kita get ready. Kerana bila berlaku perkara-perkara yang demikian, kita tak boleh nak expect ada ganti rugi yang akan dibayar oleh government. Itu dari segi kontrak nanti lah. Ha, kita tak masukkan sini pun. Ha, yang mana kita boleh kontrol, <laughs> barang sampai dekat site, mesti tepat pada waktunya. Jangan barang sampai, orang pula tak ada. Orang ada, barang tidak ada. Okay? Orang ada. Barang ada. Mesin pula tidak sampai. Tidak ada. Kerja tak dapat dilaksanakan. Right? Ha, jadi kalau mesin dah ada. Orang dah ada. Barang pun ada. Ha, barulah boleh mula kerja. Tapi ada perkara yang tak boleh kita cover. Ha, tak boleh di luar berjangkauan kita. Hujan turun pula tengah hari itu. Hujan turun. Jadi semua tak boleh nak dibuat. Ha, tapi at least kurang-kurangnya kita dah cukup. Macam mana nak tahu nak pastikan. Barang sampai pekerja ada, ha, kena ada jadual. Ya, yes, so penjadual lah tu penting bila kita nak monitor projek-projek berkenaan. Kenapa? Jadual tu sangat-sangat sangat-sangat penting. Okay? So, kalau kita senaraikan delay ni, banyaklah sebabnya. Subcon lah, kadang-kadang uh, wiring lah. Dia coordination. Dia lack of coordination. Kan? Okay? Ha, kadang-kadang kita last minute bila uh, orang orang elektrikal datang dulu nak buat wiring. Ha, tapi dinding pun tak tak pasang lagi. dinding tak ada lagi. Okey. Tiba-tiba orang plaster nak plaster dinding. Oh, Wayar ni tak siap lagi. Ha, sikit-sikit satu hari, setengah hari delay, suku hari delay, satu hari delay, dia accumulate, accumulate, lama-lama dia jadi 10% delay. Nah, ha, 10% delay. Sebab tu koordinasi tu penting. Dekat tapak ni dia akan involve. Waktu kita buat perancangan di peringkat awal, kita buat perancangan di peringkat awal. Ya. Yeah. So on paper cantik semua on paper ni. Hikmah begini. Tapi bila pergi saat, masing-masing ada komitmen, masing-masing ada lain, boleh tak datang besok. Boleh tak? Dah dah delay satu hari. Jadi, delay tu bukan maknanya delay kerja dia. Kerja lain berkait sama, Tak dapat dilaksanakan. Ha, jadi, kita kena ada full komitmen, kita kena convince kan, dan kita kena tarik ha, dia punya, mereka ni nak kena bagi komitmen. Tak boleh. Pasal apa dia akan track dengan yang lain. Aktiviti-aktiviti ha, yang lain. Sebab tu jadual. Sebab tu nanti, pada sesi mungkin petang tengah hari, Ha, kita akan ha, ajar tunjuk ha, Bagi template dia punya work program ha, Dan macam mana kita nak kira peratus kemajuan kerja okay. uh, eh. Supaya ha, Supaya kita nampak pada hari kemudian Expectation kita berapa persen siap Pada hari ke-10 berapa persen sepatutnya siap okay. uh, Jadi kita akan Tengah hari ataupun uh, ada sesi yang petang Nanti lah Okay uh. Hari ni hari ni kerja ni di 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 UTM di Johor. Ha? Ha. Tapi um, uh, UTM Space dia dia di hari hak ni dia bagi kelonggaran bekerja daripada rumah. Jadi saya akan gunalah sharing. Ambil jawab kena jawab jugalah kena WhatsApp-WhatsApp tu nak kena jawab juga. Kan? Okay? Nah, ha itu ada ada tulah duduk dekat sikitlah. Hari hak ni kita hari-hari kita berkongsi. Hari, hari bekerja dan dia, sebab dari rumah kan senang dan nah, kita kembali daripada rumah. Okey, projek delay. Main. Banyak lagi layanan lain, lain, kita boleh fikirkan sendiri. Saya percaya yang ada di sini dah ada pengalaman-pengalaman ni. Semua ada. dah melalui dan zaman-zaman ni semua ni. Kan? Okay. So, macam-macam perkara ni. Lack of info. Okay? Kadang-kadang kita nak kena sabar je banyak. Kan? Okay. Nak, nak pilih brand, nak pilih, nak pilih jenis material kadang-kadang ideal minta kita KIV dulu. Dia kita punya projek. Sedangkan kesannya, ha, kesannya ialah eh banyak lagi perkara-perkara yang berkaitan dengan dia, pasal kita delay kan. Sebab tu kita kena ada satu rekod yang jelas. Bila diminta kita hold dulu, kita akan tanda. Kan? And then kita akan kena tally kan dengan, dengan work program kita. Apakah aktiviti-aktiviti yang terkesan akibat daripada lack of info yang patutnya diberikan tu. Kan? Jangan dipikir uh, dua hari delay, dua hari tu je tambah. Kadang-kadang dua hari lambat info, dia akan bagi kepada 4 5 hari kerja-kerja tak dapat disiapkan. Ya, yeah? so uh, kita boleh uh, ambil mudah saja. Pasal nanti kalau tak siap, penalti kita juga yang kena as a contractor. Kan yeah, kita kena bayar penalti. So kita kena ready dengan backup. Ready dengan dia punya bukti-bukti bahawa kelewatan ini is uh, partly because of begini-begini begini. 1 2 3 4. Jadi bila tak siap yang yang tak siap that is why penjadualan kita itu sangat-sangat penting untuk kita tunjukkan kepada Ha, kepada klien supaya kita ni dapat dielakkan daripada daripada dikenakan penalti. Kadang-kadang ha, klien -kadang ni kita ni kontraktor kalau klien ha, boleh-bolehnya absorb kita absorb. Tapi jangan ha, absorb absorb kita kena ingat itu semua kos. Kan? Okay? Kita expect profit mungkin 30% tapi dah akan jadi dah tinggal berapa persen? 20%, 50% akhirnya makan pangkal nanti. Baik. Ha. Okey. Ha. So, Uh, right. okay. hmm. Ha. So yang lain-lain uh, kita boleh boleh fikir. Mana projek delay ni menjadi isu yang, yang, utama. Ha. jadi kunci dia ialah work program. Sebab tu work program tu penting untuk kita koordinat kan. Ha. kita koordinat. Ha koordinat nak, nak match kan antara barang, orang, mesin. Ha. antara trade tu, trick 1, trade 2, trade 3. Ha. nak buat ni pun nak kena koordinat juga. Jadi mana as contractor ni kita kena ada knowledge seolah as if kita ni macam project manager kan okay. oh, kalau uh, kalau kita tak tahu mungkin one day CIDP pun dia nampak siapa-siapa yang nak jadi kontaktor uh, g lima kata contohlah projek macam besar dia mesti ada knowledge dalam project management kan okay. kita tak sekarang ni tak ada lagi lah sekarang semua orang boleh jadi kontaktor uh, orang yang ada duit beli lesen G7 dia cari projek orang yang buat ha, itu mudah kan nampak mudah tapi sepatutnya kan okay. di peringkat G5 G6, G7 tu dia sudah ada knowledge dalam dalam project management ha, kalau tidak sebagai certified project manager pun kerana dia bukan dia sebagai contractor tapi elin knowledge tu mesti mesti ada kan okay. ha okey ha payment ha ini payment ha, kalau sebuah payment ni memang contractor bila mengeluh lah ha, Maincon kata client tak bayar subcon kata ha, tak bayar akhirnya ha, projek tak jalan kerana tak ada payment dan sebagainya. Jadi bila tak ada duit, tak bergerak. Pelincin tak ada. Kan? Pelincin tak ada mana boleh bergerak. Kan? So setakat mana kita boleh mampu nak cover duit kita untuk bayar pada subcontractor kalau payment tidak dapat. Payment pula nak boleh dapat tu bukan satu perkara yang mudah juga. Ha, kena penuhi syarat-syarat dia. Jadi that's why kita kena biasa kan. Agensi ni perlu apa? Agensi ni perlu apa? Ha, jadi kita kena simpan semua-semua itu supaya apa-apa saja yang berkaitan orang -orang untuk dia approve payment tu, kita dah ada sebagainya. Tak ada sebab untuk dia tahan. Okay, tak ada sebab untuk dia tolak sebahagian dari payment berkenaan. Sekiranya kita beri data-data yang -data cukup yang betul, yang lengkap, bergantung kepada bergantung kepada apa ni, jadual yang telah kita tunjukkan. Right? And then, perkara lain kualiti, quality. kita nak monitor. Ha, kualiti ni kita kena tahulah kan okay, dia punya apa kita nak lihat Ha, sekurang kurangnya ha, kita kena ada lima perkara dari segini lah lima perkara. Saya tak catat nota kat sini lima perkara saya tulis sikit. Lima perkara ha, yang pertama enam item kita kalau kita nak monitor saya tunjuk quality enam item. Okay. Yang kedua uh, yang kedua ialah uh, dia punya uh, jenisnya type kan. Okay. Uh, yang ketiga ialah size size Nampak ke dekat slide tu nampak eh? Nampak kan? Nampak. Okey. Ha. Size kan. Okay? yang keempat ialah grip of quality. Grip of quality. Okey. Ha. Yang kelima ialah method of fixing. Method of fixing. Okey ataupun installation cara pasang okay, sebab ada perkara-perkara yang perlu ada special installation jadi bila nak tengok pasal kualiti ha, huh, of course kalau ada satu lain ni ini sekali dengan dia punya workmanship lah kan eh. ha, workmanship pun kita tengok dia balik pada perkara apa itemnya contohnya item ialah pintu contohnya ha, pintu contohnya door contohlah door contoh kan ha, type dia apa type pintu kan katalah flush door ataupun uh, dia punya apa pintu uh, kita yang mudah lah uh, kita panggil uh, apa ni glaze and glaze door glaze glaze eh okay. glaze pintu kaca contohnya ni jenis pintu kaca Kemudian saiz, saiz apa? Ha, uh, biasa saiz kalau pintu berapa saiz dia? Ha, 900 satu daun eh, kali dengan 1200. Betul kan? Okay. Ha, standard lah. Ha. Grip of quality. Ha, kalau kaca berapa kaca. tebal? Ha, tebal dia. Ha, ataupun jenis apa? Tinted ke macam mana ke? Itu ialah grip of quality dia dan sebagainya. Dan cara pasang. Nak buka ke dalam ke? Buka ke tutup ke? buka daripada luar ke luar daripada dalam? Itu cara pasang dia. Jadi maknanya kita kena tahu jadi kat mana dapat info-info ni? Jadi kita kena check specification. Kan? Ada perkara dalam nampak dalam drawing, ada perkaranya nampak dalam specification. Ya, yeah, kalau pergi pada pada grade or quality, biasanya ada dalam specification. Kalau dalam segi jenis mungkin dalam drawing kita boleh nampak. Saiz pun mungkin ada ditunjukkan dalam drawing. Ha, so, kelima-lima perkara ni ha, kita kena nampak kan? Mana boleh kita main order je pintu tanpa kita rujuk kepada drawing, tanpa kita rujuk pada specification. Kan okay. mesti nak kena, kena pastikan perkara-perkara tu betul-betul. Ya. Yeah. Ya. Yeah. So, ini ni kualiti perkara ni. Dan of course lah workmanship sebagainya nak kena ada jugalah. Alat yang digunakan tu, itu perkara yang yang ini yang kena, dia kena nampak yang basic. Check dulu. Betul-betul. Kan? Okay. Ha? Yeah. Kita sebagai kontraktor, kita kena check kerja subkontraktor. Kita di check oleh, oleh, oleh supervisor. Kan? Okay. Jadi semua tu kita kena tahu. Okay. Kita kena check. Kita dulu Bagi kena ambil perhatian. Ha, Apa sampailah perkara-perkara yang kecil-kecil. Kerana bukan murah satu-satu ni. Ha, bukan murah. Kan? Ada material, kita boleh allow uh, uh, wastage 5%, 10%. Ada material, tak boleh nak allow. Pintu, mana boleh ada ada wastage? Kan? Okay. Ha, tak ada wastage pintu. Mana 10%? Tak ada. Kan? Ha, so, kita kena, sorry, kena jaga betul-betul perkara-perkara yang berkaitan. Baik. Like. Okay. Hmm. Alright. Uh, kemudian uh, apa lagi yang pakai? Okay. So kita kena maknanya sini kita kena rujuk spec kena rujuk dia punya specification. Ada test-test tertentu yang perlu dibuat sebelum kita laksanakan kerja. Kan? Okay. nah ini so dia lain kerja buildy lain, kerja civil engineering lain lagi. Jadi kita kena faham. Mana kata dalam bill of quantity jenis dia kata itu dalam tu full of info. Banyak info info yang ada. Ha uh, dalam bill of quantity Kan? Okay. Banyak sekali. Ah ha, yang perlu kita yang perlu kita study betul-betul. Jadi mana mungkin? Ya? Yeah. Okay. Uh, mana mungkin maknanya kerja yang se, uh, sekecil-kecil 200 ribu contohnya untuk ya yeah, maknanya untuk kelas uh, G1. Sampailah yang juta-juta projek ni. Ya? Yeah, kita tidak ada maklumat yang jelas dalam bilau kuantik. Okay. Sepatutnya ada. Kalau tidak ada, ada. maksudnya sampai wrong di pihak konsultan sendiri. Di pihak klien sendiri. Kita as a contractor Pernah request info. Request apa jenisnya? Apa saiznya? Kerana dia ambil masa. Silap beli, mana boleh tukar? Kan? Ha, tukar pun simpan je lah. Ha, dia akan melibatkan cost. Unnecessary cost di situ. Kadang-kadang kita nampak tak rugi. Boleh tukar barang. Cuma barang tu boleh dipakai akan datang. Bila akan datang? Ha, boleh tentu lagi orang design rumah ke apa ke. According ha, tu material yang, yang ready yang kita dah ada. Ha, jadi kalau kalau sama macam itu, standard size tu okay. okey. Kalau yang lain-lain, ada -lain, -lain ha, kita ha, elakkan perkara-perkara itu berlaku, request info. Tak dapat info, tanda. Tak dapat info, tanda. Potential delay akan berlaku. Bila ada meeting, kita highlightkan. Dasar pada bulan yang lepas, kan ada beberapa perkara-perkara info yang kita tidak dapat daripada daripada pihak perunding. Yang lain tak tahu perundingnya. Yang pertama, kita tunjuk satu, dua, tiga ni. Jadi akibat daripada info berkenaan tidak tepat, tidak kita, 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 kita tidak dapat, jadi kita kita dapat meneruskan projek pada dalam aktiviti ini. Jadi, jangkaan delay yang akan berlaku, kibat dua info yang tak lengkap itu begini-begini. Ha, jadi, kita kena ready Apa ha, kau itu. Jadi, mana kita kena menjadi kontraktor yang berpengetahuan. Kan? Uh, ha, absorb, absorb jugalah. Kan? Tapi, kita jadi kontraktor yang berpengetahuan supaya nanti ha, orang tak boleh nak challenge ha, atau tak boleh main-mainkan kita dan sebagainya. Sebab itulah ilmu tu penting dan sebagainya. Memang betul, ramai yang senang-senang, ha, yang okey, yang berjaya, ha, tak ada belajar pun, kan? Okey. Ha, tapi, ha, kemungkinan bila kita belajar, kita dapat increase kita punya profit. Kita dapat minimize kita punya wastage dari tu. Kan? Kalau tu, kalau tu persen kita boleh ha, kurangkan pembaziran berkenaan, mana kita tambah tu persen profit. Kan? Kalau projek 100 juta, 2 juta kita bertambah. Kan? Cukuplah untuk bayar bonus kepada staff-staff kita. Tak payah ambil duit, duit lain. Okey. <coughs> Boleh ke ada nak bagi idea ke setakat ni? Ha, uh, bagi idea. Ha, uh, setakat ni sebelum kita pergi pada, kita pergi pada point seterusnya. Okay. Cik Wan ada ke Cik Wan Naim ada idea apa-apa? Okey, okay, kita ada nampak yang baru-baru nampak ni. MK Azri, uh, nampak Buat Adibah connecting, kemudian Faiz. Uh. Cik Faiz, daripada mana Cik Faiz? Sebut nama sikit lah, boleh kan? Cik Faiz, daripada mana Cik Faiz? Uh. Daripada KL. Daripada KL, ok, ok, ok. okay. Alright, selamat datang. Uh, Cik Faiz, kontaktor juga ke? Ya, ya. Ah, okey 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 baik. Right. Salam, salam doktor. Salam. Ya, ay cik ah, cik Abdul silakan. Ah. Ada idea. Okey silakan. Nak -sik, share hmm. sikit doktor boleh ya? boleh ah, boleh boleh boleh. Welcome. Ha. Ah. <laughs> okey, saya sekarang tengah buat satu projek di Singapura Petani. Okey. Saya ni ialah saya bekerja di pemaju dan juga saya jaga bahagian mencon. Mhm. hmm mhm. So, uh, projek ini actually dah saya berkongsi lah Saya berkongsilah my personal experience doktor eh? Okay Okey, ya silakan. Okey, dia dia projek ini lebih kurang 104 biji rumah. Hmm. <coughs> so, apa jadi masa kita bayar-bayar ni masa beli dan mm. dah set SMP dah sebelum PKP. Mm -hmm. So uh, 2000 I uh, think about 2000 something ah uh, 2018 mm -hmm. ke 19 something like that lah. Mhm. Mm so, kita dah kena handover um, 2022 uh, mm. 27. Mm. So, because of the PKP dua tahun, doktor. Okay. Kita delay. So, okay. There's one point of delay lah. Macam doktor cakap lah. It's a global issue yang tak boleh dielakkan. Mm -hmm. so, dunia punya masalah. Selepas so, tu pula, saya kena hentam lagi pula dengan isu pekerja. Oh. <laughs> Bila isu pekerja, doktor. Bukan saya je kena. Maincon tak ramai pekerja lah. Maincon mm -hmm. oh, saya ramai pekerja. Mm -hmm. So, semua ada masalah yang sama. Delay yang sama. Because of lack like, of focus pilih mm. because itulah ada juga bekerja yang tiada skill. Mm hmm. So macam doktor cakap skill tu penting. Hmm. Bila ada pekerja yang tak ada skill ni kita nasihatkan projek pun tak boleh. Ya. Yeah. Pun hari-hari jugaklah kerja mengejar dengan kontraktor dengan subcon semua kan. So. Mm hmm. Okay, now the project is almost completed. Bangunan semua dah siap, infra semua almost there. Now I'm still delay a month. Because hmm. of authority pula lah. Itu memang tak boleh nak yeah. Ya, yeah, betul. betul. <laughs> sometimes, uh, yelah, dia datang tukar sini, tukar sana. So, uh, itu dah doktor. Delay ni telah banyak-banyak banyak banyak, banyak uh, orang kata aspek banyak uh, yang delay lah. That's why well the, even though kita buat schedule tu kan, sometimes tak boleh dielakkan juga doktor. Ya, mm -hmm. yeah. kadang-kadang kita ada lah benda yang tak boleh kita elakkan yeah, kan. Betul. Tapi, mana koordinasi tu penting, hmm. mana penguasa, penguasaan proses tu kan okay? mm, ah okay. ha, mesti mana dalam pengetahuan kitalah ya yeah, uh, supaya yeah. jangan last minute ya okay? last minute uh, kita cuba susah bila last minute ni semua orang tak boleh nak recover kan okay? mm, jadi betul. info last minute dapat mm. uh, dia kata dia dah bagi dia dah bagi hari ni info takkan besok tu dapat material kan okay? mm, ha kita dia ambil masa semua maknanya kadang-kadang uh, uh, dalam construction ni, dia unique sikit construction ni mm. kita get ready as a contractor tapi pihak konsultan ni kadang-kadang dia dia tak ada tak ada apa-apa pada dia dia rasa. Okey. Right? ah uh, saya dibagi okey saya dah bagi hari ni uh, bagi info hari ini proses untuk uh, procurement process, nak beli barang hmm. tu barang Tendang ni. Tak yeah. uh, immediate ni bukan nak beli gula-gula gula-gula yeah. nak beli beras kat supermarket. Dia yeah. ambil macam gitu right? aja. <laughs> ada perkara-perkara yang itu utamanya material-material yang special. Yeah. Apalagi yang ada special installation dan ada material ni cara macam ini saja. Ha jadi sistem sistem kan ah kalau macam pump house Dan sebagainya betul -betul. jadi betul, -betul. macam tu eh uh, eh uh, uh, pihak konsultan pun tak kena fikir. Tapi kita as a contractor uh, jadi kita kena faham betul-betul supaya Dia ni akan menjadi satu uh, uh, apa? satu alasan untuk kita kenapa uh, kita dapat dikecualikan dari dikenakan penalti. Betul -betul. Betul -betul. Bukan kita yang silap. Ha kita kena tunjuk itu. Ha, jadi sebab tu counter perlu perlu bijak ha, nak perlu tahu dan sebagainya. Ha maknanya nak kena counter balik kan. Tapi kalau kita tak catat daripada awal bila dah hujung barulah kita nak bincang memang kita dah lupa dah. Betul betul. betul Akan yeah. yeah. banyak. Ya, <laughs> banyak kita banyak perkara kan. Kita orang ha. yeah. ada peter bukan satu projek tu saja. Bukan yeah, satu lagi yang lain. Ya. Yeah. Yeah. Kita dah confused. So hmm. kita kena record betul-betul cari pekerja kita yang boleh rekodkan semua-semua ni guide dia betul-betul supaya bila ada berlaku masalah-masalah eh bos yang ini sebenarnya masalahnya because of ini hmm. ini because of ini ha, jadi ha, jadi biar lama-lama nanti dia buka alert ha, bukan masalah yeah. hmm. je kontaktor masalah salah je kontaktor kan betul kontaktor, kontaktor, biasalah itu itu itu, itu dah kena ready lah kontaktor ni ya ya yeah, yeah, betul ada share ada share Okay, ok terima kasih cik Gapur terima kasih okay, menarik berkongsi tadi menarik kan benda yang real Itulah itulah maknanya bila kelas-kelas begini ni, kita ada orang yang memang dah ada pengalaman dekat site. Ha, uh, so, ha, uh, jadi mungkin dari segi sedikit pengetahuan yang perlu diupdate kan, atau diupgrade kan. kita dapatlah pengalaman-pengalaman yang live bila kita join program-program program program begini lah. Okay, ha, uh, kita pergi seterusnya. Kita pukul 10 eh. Atau setengah kita lupa kita dari hadnya. Okay, ha, uh, site pula kan, site. Hmm. Saya ni pun benda yang tak boleh diukur. Bukan dari segi keluasan. Keluasan kita boleh ukur. Distance tu kita boleh ukur. Tapi jangkaan apa yang berlaku dekat saat tu tadi kita di luar perjangkaan kita. Okay? Kita tengok benda yang nampak fizikal tu. Oh, ada bangunan sebelah. Okay, kita get ready. Oh, rupanya ada sungai. Ha, ah, kita dah get ready. Ha, ah. tapi benda-benda yang kesan. Bila bila kita uh, uh, kalau tanah tu tanah tinggi, kita kena ada retaining wall. Kan? Dalam room yang ada longkang saja. Ha, dalam room yang ada longkang saja. Nampak on paper, dia berdatang nampak longkang saja. Bila kita pergi dekat side, wah, ini tinggi ni. Dekat sini, kena ada retaining wall. Retaining wall pula banyak jenis. Retaining wall. Jenis yang mana sesuai dan sebagainya. Yeah? Jadi kerja-kerja tak boleh kita proceed dulu. Selagi retaining wall ni tak selesai. Right? Yeah? Kalau tak nanti jadi roboh nanti kan kan dia punya tanah jadi guntung nanti. So di ni buat yang saya kena design dulu. Ah, ha, jadi dia kata dia kadang-kadang ada juga yang ambil, yang ambil mudah. Eh, ini patut absorb dalam kos lah. Kan kita pergi tengok kat site. Wah, kan. Ah, ha, itu pun nak nanti hati, hati. Sebab tu kontraktor ni kadang-kadang ah -kadang, ha, ha, ada perkara-perkara dia tak boleh nak ha, argue ha, kerana ada macam semacam escape clause ha, dalam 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 apa ni perjanjian tu. Ya. Yeah. So, yang menyebabkan kontraktor kontraktor kena cover semua. Whatever consequences, risiko yang ada tu kontraktor tak kena absorb. Jadi kontraktor pun kita ha, kalau klien tu bertimbang rasa, eh, ha, okey lah. Ha, kalau tidak nanti, tidak dah pergi kat side, dia bagi ni ah, kalau keluar, keluar so kenapa kita ambil kira? Wah, ha, okay. Kalau masuk tender ni, nak, nak kalau kita boleh bagi design, boleh proper design di tender wall. Okay. Jadi kita kena letak lah. Paling-paling tidak goal kita kena allow. Ha, dalam dalam contingency dan sebagainya. Cumanya bila kita allow perkara-perkara yang tidak masuk dalam scope yang asal. Yang tak nampak ni. Harga tender menjadi tinggi. Kan? Okay. Harga tender menjadi tinggi. Orang lain tak mikir harga rendah. Ha? Okay. Dan dia dapat projek. Kita pula yang mikir betul-betul ni tak dapat projek. Because harga kita lebih tinggi. Okay, of course lah. Tapi okey lah kalau, tak, kalau kita kalau kita apa nama ni tak dapat komit dengan harga berkenaan tak dapat pun tak ada masalah tapi kita dah allow dah. kan untuk ini memang pasti kena buat tapi kita tak dipertimbangkan disebabkan oleh ada kota lain yang offer kan, tender yang lebih rendah uh, which is unfair lah kan unfair lah tapi macam mana kita, kita nak buat tadi tu macam mana kita nak buat jadi mungkinlah dengan kita eh, bagi dua surat ke sebagainya kan without ini ini harga je kalau buih ini, ini harga je. Ha, jadi, sepatutnya pihak yang meneliti tender-tender berkenaan bagi pak klien, dia kena bijak juga, nak kena consider juga kok kerja daripada harga tender yang diberikan itu. Nih. Ha, ini. So, banyak perkara. Hari tani war, longkang lagi. Ada satu kes di di uh, kejoral projek kejoral lama dah. Ini zaman saya muda-muda dululah. Ini tahun awal tahun 90-an. Ada satu kontraktor ni, kan, kontraktor dulu dia juru teknik. kemudian dia jadi kontraktor. buat projek dekat Kucora. Ha, so, saya tahu ni pasal dia datang jumpa. Masa seminar lah datang jumpa saya. And then, dia kata dia buat dia buat longkang, kerja longkang. longkang di tepi bukit. Kan. kemudian dia tahu bila hujan, bila apa bila hujan, air tu akan tolak tanah berkenaan, tanah tu. dia akan masuk ya. dalam longkang berkenaan bermakna bermakna wajar kita ada di wall ha, di wall okey dia mohon ha, dia mohon untuk buat di wall ha, dengan ha, engineer yang berkaitan ha verbally ha, verbally verbally ni engineer kata okey teruskanlah buat kerja okay. dia pun buat ha, dia pun buat dan sebagainya tanpa di respon secara bertulis ha, kepada engineer berkenaan ya yeah. ha, nak jadikan cerita ni engineer ni pindah ke jabatan lain. Eh. Kerja kat tempat lain. Macam itu. So dia tidak ada ada uh, interaction uh, kemudian, uh, antara dia dengan dalam file kita nampak. Bila orang baru datang dia nak kerja untuk return work, tidak ada satu letter yang mengatakan bahawa dibenarkan ada juga menyokong design yang dia buat berkenaan tadi. Tidak ada. Nah, so semua mana tu. Jadi memang panjang sangat ceritanya. Ha, sampai dia bercerita tu bukan ada macam dia tak menangis. Pasal retaining wall ni bukan dia murah punya harga. Ha, bukan dia murah punya harga. Ha, tapi dia tidak ada alasan nak proofkan bahawa ha, orang dulu dah kata Tidak ada secara bertulis. Tidak ada secara bertulis. Okay. Cuma saya cakap dengan dia pada waktu itu saya tak tahu advice saya tu dipakai ataupun tidak berjaya ataupun tidak lah. Saya kata bukan-bukan macam ni of course on paper kan. Okay. Tak ada apa-apa, tidak ada apa-apa pengesahan. Tidak ada apa-apa arahan. Kan? So, malanya tidak ada apa-apa bayaran. Itulah mudahnya. yang mudahnya. Cumanya, kita ni bagi pihak yang kita macam mangsa lah kita ni. Pihak yang terkesan. Atau dipanggil pihak yang terkilan. Yang terkilan ni. Kita jangan, jangan, apa? Jangan give up untuk kita merayu. Jangan, jangan give up untuk kita merayu okay. so kita appeal, tulis surat beritahu kronologi -krono betul-betul dan sebagainya kerana ha, ada ruang sebenarnya dia dipanggil ex glacia tadi tu yang mungkin dia boleh pakai untuk pertimbangkan dia punya rayuan tadi tapi kita cerita betul-betul ada fakta step dia, that's why penting work program, jadual kita hari ni buat apa, hari ni buat apa sekurang-kurangnya walaupun tidak ada correspondence itu, tapi appear dalam Ha, dalam kita punya jadual kerja ha, Jadi kalau orang nak tolong kita Dia boleh menggunakan fakta-fakta ini Untuk dia proceed Kalau orang tak nak tolong bagi fakta pun kita tak boleh tolong ya. Jadi maknanya rayuan kita kepada pihak yang berkaitan Bukan sekadar rayuan Cara mulut boleh suap saja Bantu dia bagi fakta-fakta yang betul Kronologi nak kena jelas ha, Sebab itu penting catatan-catatan Di belakang projek berkenaan Ada nampak keraguan dia catatkan sikit letak dalam kita punya nota. Dia buat dalam bentuk report yang baik supaya mungkin dia punya boleh membantu uh, bila ada perkara-perkara percanggahan begini. And, um, okay. Lokasi ni sama ada uh, sama ada berada dekat main road ke dekat congested area ke remote area ke uh, ada juga apa-apa yang lain-lain lagi lah. Ha, yang lain lagi kan. Uh, so dia kesan dia uh, kadang-kadang boleh tambah tambah kos di situ. Jadi kita walaupun tidak ada proper drawing pada waktu itu, jadi menggunakanlah kepakaran kita, pengetahuan kita, kalau pengetahuan kita cukup, jumpa orang yang berpengetahuan untuk kamu untuk estimate berapa kos sebenarnya supaya kita akan masuk. Mana tender with retaining wall, without retaining wall atau macam itulah lebih kurang. Ya, Jadi ada kita ada stake di mana-mana. Right. Yeah. Kursus ni tak ada. Okey, RZ Banner tanya. Kursus ni kursus percuma tuan. Tidak ada motor CCD. Eh, yeah, tidak ada motor CCD. Free saja. Yang yeah, akan datang insyaAllah boleh kita adjust ke CCD. Tapi masa tu tidak ada free lagi lah. Eh, yeah, tidak ada. Ini saja sharing knowledge saja. Ya. Eh. Okay. Hmm. Alright. Nanti kita kita cuba buat kita cuba atur nanti. Ini ni sambil-sambil saya pun tak plan. Semalam aku terfikir ni sebenarnya. Ah ha, pagi semalam baru terfikir ni dalam saya punya Facebook tu saya hanya update bila tengah hari saja kan ha, dia nak tengok kita punya respon lama dah tak buat secara online ni Biasa kita buat online dengan kerjaan negeri Sarawak saya banyak uh, training banyak dengan kerjaan negeri Sarawak sebenarnya secara online dan juga secara face to face ha, untuk tahun ini tak pernah lagi ni ini kalau nak consider sebagai ini kursus pertamalah lah. Ha, kursus pertama sebenarnya kan yang kita buat ha, pada tahun ini ha, tapi insyaallah nanti kalau ada di ada permintaan atau tu city jadi buat mata CD dengan bayaran yang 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 apa ni seadanya lah, kan bukalah ha kita orang pencik ni kan kita nak share knowledge saja tapi tengoklah bilangan dia berapa kalau dua orang je tak letak lagatlah nak kita, kita nak buat kan tapi kalau ada 20 orang dan sebagainya kita boleh adjust kan terima kasih cik Azek. cik Azek tadi kerana join sesi kita pada pada kali ini kan ha okay. Nama juga kawan-kawan kita kontraktor ni kan. Ha. Alright. So maknanya uh, projek yang sama dekat main road. Bila sebut main road ni, kita jangan fikir mudah nak hantar barang. Okay. Ha, dia tak semestinya begitu. Main road ni kan busy traffic dia Okay. Kadang-kadang jalan masuk untuk hantar barang tu tak boleh lah dekat main road. Dia kena pusing ke belakang. Datang pusing ke belakang tu masuk tanah orang. Bila masuk tanah orang nak kena sewa lagi. Okay. Ha, okay. Dia berkait-kait tu nak kena sewa. Barang mudah sampai, tapi dah hantar tadi tu. Okay. Ada pula kawasan-kawasan congested tadi tu, lagi lori tak boleh masuk. Okay. Lori tak boleh masuk. Kalau tengah-tengah tempat, mungkin uh, hanya uh, kereta pun tak boleh. Okay. So, kereta sorong. Maknanya kita kena angkut daripada, daripada satu tempat, pergi ke tempat yang satu lagi. Jadi, itu, itu mengambil masa. Ingat, bila mengambil masa, kos tu tinggi. Kenapa kerja pekerja kita ha, hanyalah untuk untuk mengalihkan barang daripada main daripada transport tadi ke tempat yang berkaitan. Jadi dia akan mengambil masa. So jadi pengalaman kita lah macam mana pertambahan dari segi kos dan lah, sebagainya akibat daripada kekangan-kekangan pekerja. -kekangan Alright. So boleh-boleh. Kita boleh boleh bincang lah. Kan? Kalau kalau yang suruh, suruh kita yang yang ikut exam ni, diploma professional, bila kita cerita macam tu orang lama ni, dia nampak lah. Oh, dia nampak dah, macam mana nak gorengnya. Ada nampak dah. Kan? Sekarang ni senang lagi ada lah kan. Ada GP, apa? GPT chat kan? GPT Eh? GPT chat dia. Wah, masalah masalah dekat site dia keluar terus. Dengan jawapan dia lagi senang pula sekarang ni. Waktu trend education akan datang ni, kan. bukan lagi me, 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 apa bukan lagi Menguji uh, Orang menghafal Tak ada Pasal tu dah ada lah semua kan okay? Jadi menguji cara Penyelesaian masalah Problem solving tu yang penting okay? Yang real Bagi real situasi Bagi dia okay? Ha, So Pasal apa sekarang boleh Asset pada info tu Dengan cara yang Dengan cara yang mudah hmm. Okay Nampak kan Hmm. Okay. Um, right. so size, size tapak ni dia tengok dia punya ratio dengan dengan size bangunan. Kadang-kadang tempat tu very constraint, kecil saja. Nasi barang tak boleh. jadi melibatkan tanah sebelah. jadi tidak sebab kena, -kena sewa lah. jadi pergi dekat site tu. Apakah kos-kos yang berkaitan yang mungkin ada pertambahan eh, disebabkan oleh keadaan tanah yang kecil tadi tu. Kan? Nak tengok. Kan? so, shape pun sama. Tanah memanjang je. Kan? Jadi memanjang. Bila memanjang ni, circulation pun tak boleh nak buat kerja. nak sekil, nak, nak bawa, hantar barang sini. jadi, cukup-cukup je mungkin lah. Kan? Pokoknya dia adalah syarat-syarat dia. dia punya tanah dengan bangunan tu. Tapi tak boleh nak, nak mobilize secara secara free. so, study betul-betul pergi site. Study betul-betul dia punya tengok. Kadang-kadang macam mana dan kontaktor yang berpengetahuan yang berpengalaman dia boleh agak lah. macam mana cara nak buat masalahnya kadang-kadang ramai juga kawan-kawan kita kontaktor ni yang mungkin tidak ada pengalaman di sini ha, dia pergi tengok sepasang dia jarang buat sendiri dia pergi dekat site dia mungkin allow 5% 10% saja. lepas tu usap pada orang lain ha? jadi bila orang usap tu harga dia menjadi tinggi ha? sebab dia tak dapat nak cover cost jadi margin tu mungkin sedikit saja yang dia dapat that's why Uh, yang buat sendiri ni dia lebih selamat, lebih jauh nampak dia. Ah ha, dia tahu macam nak tackle situasi-situasi. Macam mana nak uh, macam apakah push yang sesuai untuk untuk mereka ni, uh, untuk mereka uh, proceed seterusnya. Baik. Right. Jadi maknanya kita bukan boleh kita sub pada orang of course, dalam construction. Kita bukan boleh buat semua buat semua sendiri, tapi menyerahkan terus tanpa memahami problem yang ada dekat tapak binaan menjadi satu kerugian. mana aset yang sepatutnya kita dapat kita lepaskan begitu saja. Kan? Ha, sebab lain tempat, lain dia punya, lain dia punya masalah dia. Lain masalah yang kita hadapi, lagi mecek kita dalam menangani masalah-masalah pada masa-masa yang akan datang. Baik? Right? Yeah. So, dah ada perkara-perkara masalah kita tahu nak tackle. Lagi banyak kita buat kerja, kita beli barang sendiri ini, jadi kita akan sunal lebih ramai orang dan sebagainya. Kalau tak nanti, masalah. Ya. Yeah? Tapi cara yang paling mudah macam itulah, dapat dapat kerja bagi pada orang. Kan? Eh. Tapi ialah kadang, kadang kita ni tak menang tangan. Orang confident dengan kita. Klien ni confident yang kita bagi kita. Nah, tapi pada masa itu kita sebenarnya dah ada brand, dah ada brand. Branding kita dah meningkat rupanya. Jadi mungkin masa itu kita dah letakkan harga yang lebih tinggi sikit. Sebabnya projek-projek yang nego ni. Simple tapi nego lah. Ha, yang immediate ni, yang ada urgency punya. Eh lah. jadi kita kena letak supaya kita boleh cover. Kalau tak semua kita boleh handle, tim kita boleh handle tim kita tu mungkin tim dalaman. Ada juga tim kita, tim luaran. dia boleh cover kita punya projek berkenaan. Jadi, kalau dia berbeza lah. Hmm. Yeah. So, size, besar kecil. Kalau projek tu besar, tanah dia, projek dalam tu kecil. Ha, jadi, tak ada masalah lah. Barang boleh simpan dekat dalam. Rasa boleh. Lori pun boleh buat U-turn. Dalam tu orang tidak ada masalah. Ha, tapi, tidak semua benda begitu. Nah, satu projek kalau dekat KL tu, saya pergi visit bulan lepas. Uh, untuk uh, ini jual waki punya projek. ada program training dengan staff jual waki uh, immediate ni kan. Ha. So dekat bangsa 36 bangsa 39 kita silap macam macam itulah. Kan. So tempat apartment tu side dia tu memang satu satu je access. Uh, ha. dan kebanyakan dia memang masuk keluar je tu je. Tak boleh lebih lagi lah. Ya. So memang agak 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 Uh, masalah lah dengan orang sebelah tu Dari kawasan bandar Sebelah pendapatan lain Komplain lagi Bising Orang pula datuk-datuk kadang, kadang tak datuk pun Tapi duduk Pak ni Dia macam-macam Komplain banyak Orang yang jual kat bawah-bawah tu lagi Orang yang parking kereta berkomplain. ha, nah, Jadi perkara-perkara begitu semua Ada satu kes Makcik yang jual jambu kat bawah tu Makcik jual jambu ni Mana sebab fikir Nak consider harga-harga Nak masukkan dalam harga Bila kita masuk tender Ya, mak cik tu. Saya dah 10 tahun jual jambu kat sini. Ya. Okay. Makcik tu. Makcik jambu kita panggil dia. Kan? Nah, makcik dah tua juga lah. Ya. Okay. Ha, so, dia jual jambu. Saya dah 10 tahun ni. So, maknanya, kontraktor jawabannya minta dia berhenti. Boleh tak tolong. Tak meniaga dalam masa seminggu. Eh, awak ingat senang ke macam itu Dia cakap. Senang ke nak berhenti gitu kan? Inilah punca rezeki saya dia cakap. Saya dah puluhan tahun dah saya ada kat sini. Oh, puluhan tahun. Kata, puluhan tahun kat sini. Nah. Yeah. So nego lah, nego, nego. Jadi akhirnya dia setuju satu emau, satu hari kan, dengan orang, orang yang menasabah. Satu hari nak kena bayar pada makcik berkenaan walaupun dia tak berniaga Ha, kan. Jadi kos lagi. Ha, kos lagi. Jadi bila kita tengok tu, tengok dengan mata hati lah pergi site tu. Bukan tengok dengan mata kasar saja. Kan, pergi site Boleh ke pakai macam tu Cik Saimi? Mata hati nak kena tengok tu kan? Jauh nak tengok. Implikasi dia nak kena tengok. Ya? Yeah? Hmm. tak boleh pakai ambil mudah aja tengok ah okey ni eh, oh, kena buat longkang, ini kena buat sikit ni tak boleh implikasi dia tu kita tengok study mungkin pada masa yang official pergi dalam masa sejam dua jam kita kena study lagi tengok sekilas seminggu tu kena pilih tengok apa ke aktiviti-aktiviti yang berhampiran yang mungkin menyebabkan berlakunya extra apa eh, menimbulkan kemungkinan extra cost dalam proses tu sebenarnya kan okay. kita nak mudah okay? Ha, jadi takkanlah nak bergaduh dengan makcik jambu tu. Dan sampai projek kita ha, tak jalan. Uh, ha, last kali dia minta pergi je lah. Pergi. Ha, tapi alangkah baiknya, kalau awal kita dah aware perkara-perkara begini. Okay? Jadi sensitivity tu penting. Okay? Yeah? Alert tu. Alertness. Sensitif. Dengan suasana pergerakan orang setempat tu sangat-sangat penting. Itu satu. Kalau ada beberapa gerai, ha, kata orang takde ada, ada berapa gerai. Ada lima gerai. Jual jambu, jual nasi lemak, jual nasi kerabu, kat situ. Okay. So, kita nak boleh setiap orang tu. Dia kata satu hari dia untung seribu. Kan? Okay. Selama seminggu, tujuh ribu. Uh, kalau lima orang, tiga puluh lima ribu bayar. Kan? Okay. Takkan haru. Betul. Okay. Okay. Jadi, uh, apa? Mana kita kena fikir something, absorb break awal lagi. Uh, kalau dia kemudian memang haru pula. Kita fikir, kan? uh, Dan mungkin kalau ada, kalau ada bukan-bukan. Eh, sebab itu, kontraktor nak kena tangguh. Itu semua risiko tu kontraktor kena tangguh tak boleh nak kira balik dulu gini, dulu gini tak ada. Karena konstruksi ni, dia kena hati ni nak kena keras sikit kan. Konstruksi. Hati kena kering sikit kan konstruksi ni kan. Hmm. Eh. Orang pun buat hati kering dengan kita, kadang-kadang kita pun nak hati kering juga dengan orang. Dia sangat pun tak boleh juga kadang-kadang. Tapi kena berfakta. Eh, kena berfakta. Logik tu tak kena, nak kena ada. Okay. So itu, itu berkaitan dengan size. Size dengan shape lebih kurang. Shape tu Ha, kalau tanah memanjang, tiga segi dan sebagainya, bergantunglah. Jadi, ha, tengok desain. Sebab tu sepatutnya, ha, bila kita nak buat suatu projek di situ, ha, desain itu mestilah appropriate lah. Ya, dengan, ha, dengan, dengan layout dan tapak berkenaan. Ha, kerana dia boleh kesan. Tapi itu keputusan mereka, tanah dia kan, okay? dia dah desain. Tugas kita ni untuk menawarkan, untuk kita laksanakan projek berkenaan. Dah tahu dah, ha, tanah tu begini keadaannya. Constraintnya begini. So kita kena mikir kira lah macam mana. Kalau kita jangkakan ada pertambahan kos di segitu, maka kita kena alert, kita kena letak lah somewhere. Kos yang berkaitan. Sekiranya ada. Ni. Okay. Sama ada masuk dalam preliminaries ke, sama, sama ada masuk dalam contingency ke, itu tu pulang. Eh, okay. at least budget tu ada untuk itu. Okay. Management, ha, site management lah. site management. Ha, huh? so side management ni baik right. okay. saya besarkan sikit ha, jadi kita kena faham dia punya client ni kena tengok dia punya uh, dia punya client projek perkenaan dan juga keliling tu sekeliling tu okey walaupun dia bukan client kita ha, keperluan dia nak kena kita kena tengok macam mana kan okay. ha, kalau ada yang swasta lain government lain ha, So kita kena study. Eh, dia punya background dia macam mana. Kau oh kena tengok juga. Eh, supaya supaya kita ni tidak, tidaklah ter, terkejut nanti. dan yeah. of course bila klien ni. Yang utamanya lah tiga perkara ni lah. Masa, kos dan juga kualiti. Ada dari segi masa, dari segi kos, kualiti. Mana-mana kita pergi pun. Bila sebut projek pun. Tak kira lah projek construction ke. Projek buat apa sekalipun. Tiga perkara ni punya satu perkara yang penting. Okay. dia akan tanya masa bila nak siap. Bila nak mula, bila nak siap berapa harga dia niat macam mana kualiti dia kalau nak buat Tempat tempah baju tempah seluar ke okay, kita mesti tengok kualiti kain kita kena tanya bila nak siap ni kita akan tanya berapa kos dia kadang, kadang kita boleh accept dia punya kos tapi tak boleh accept dia punya kualiti yeah. Okay. kita nak kualiti tapi kita kena, kena, kena accept kos lah And, nak kualiti bagus, kos murah, masa pendek, wah, kita eh. dia tak payah-payah lah, mana rezeki lah kau dapat macam tu. Okay. Ha, eh. Tapi kaedah pelaksanaan projek, kaedah kita laksanakan projek pun nak kena betul. Teknik dia tu macam mana. Supaya dapat cover. Kan? Supaya mungkin ada shortcut ke. Supaya dapat cover. Tanpa menjejaskan kualiti projek berkenaan. Right. So kualiti ni tak boleh nak tolong. Kan? Walaupun kadang-kadang kita nampak bangunan-bangunan yang siap ni kadang-kadang uh, tak boleh pakai. Jadi gajah putih. Yang tak siap memanglah banyak tak siap. Yang siap pun tak boleh pakai. Kalau boleh pakai pun ha, macam kena betulkan ke balik lah sebagainya. Kena repair balik. Betulkan situ-situ ni. Ha, itu memang berlaku dalam konsultasi. Jadi kita, kalau as a contractor, kita mula elakkan perkara tu berlaku. Kita nak orang sebut projek kita ni bukan projek tersebut tak siap tapi excellent kan. Yeah. Jadi orang-orang dia sebut word of mouth eh. kalau nak pakai ni, kena pakai contractor ABC. Pakai contractor ni. Kalau pakai contractor ni, boleh yakin lah Aku boleh jamin lah maknanya. Tapi maknanya asyik cakap lah. Jadi maknanya kita membina, membina brand tu kan. Okay? Kita meningkatkan kita punya branding tadi tu. Ha, Itu dalam bisnes branding kan penting. Confidence tu. Bila branding ada orang confidence. Kenapa orang partner datang ke UTS Space nak jadi partner. Ha, mungkin dia ada perkara-perkara yang dia, dia confident. Selagi dia confident lah. Dia ada pilihan. Banyak lagi universiti lain yang ada. Yang ada 20 universiti, universiti tempatan ada berata lagi dia punya kolej atau universiti swasta bebas nak pergi ke mana-mana pun so why? so why kita ni macam niaga juga lah Dan kena pastikan dia orang happy happiness tu penting kan happy client happy dengan kita consultant happy dengan kita so tapi kita pun nak kena update kita punya knowledge supaya kita bercakap dengan dia pun tak jauh kita tinggal. walaupun kita mungkin SPM, walaupun kita diploma dia jurutera tapi pengalaman kita dengan pengguna istilah-istilah yang betul tadi tu wah maknanya menyebabkan dia wow mana kita ni ada wow factor konten itu ni wah bila bapa perangkat macam itu kita boleh letak harga sikit lah kita boleh letak harga pasal orang yang yakin pasti siap punya lah eh, okay. pasti tu dalam konten teknikal lah eh, okay. maknanya siap projek-projek berkenaan Okay nah, kemudian dengan dari segi management kita kena update ni planning, controlling and monitoring okay. so planning Controlling and monitoring okay. So nak kena plan Nak kena uh, Kawal dan juga nak kena Pantau okay. Macam mana nak pantau, nak kawal Kalau tidak ada planning Mesti So apa bentuk planning yang kita kena buat okay. So planning ni Apa apa komponen benda, benda, Yang perlu kita pantau Kita nak pantau material Apa yang kita pantau tadi, lima perkara tadi tu Dia punya item Apa jenis apa, saiz apa, grade of quality tu macam mana, cara pasang tu macam mana. Manpower pula dia punya workmanship dia. Okay, workmanship dia. Jadi kita kena tahu, satu workmanship dia tu kena tak kawal supaya dia cepat. Yang kedua, berkualiti. Kalau berkualiti sangat pun tapi tak siap-siap pun masalah juga. Ni, orang buat kerja 2 hari. Dia sebab kualiti punya pasal 5 hari. Seminggu. Tak boleh. Pasal time, time frame tu. Kita ada time constraint. Kita dah komit dengan klien. Berapa lama kita waktu siap. So, kan? kalau kata orang beraluh atau beraluh beraluh ni apa detail sangat pun tak boleh. Ah detail sangat tak boleh sangat. Tapi selagi tak menyisahkan. Tapi kalau rough sangat macam plaster pakai kaki Contoh lagi, kan. Apa tak boleh juga. Yang akan mencemarkan kita punya credibility mencemarkan kita sebagai contractor. Pasal kita ni deliver. Kita ni service. Kan? Deliver projek pada orang lain. Orang happy sama uh, kita juga mesin nak monitor mesin mesin yang sampai mesti eh, baik punya eh uh, dia buat kalau mesin yang buruk dihantar oleh supplier mesin rosak kita boleh letak sebagai alasan kerja tak dapat dilakukan Buat mesin rosak tapi responsibility tu kita kepada klien uh, ialah ialah kita sendiri bukannya uh, mesin ni punya supplier uh, jadi kita nak kena uh, kena cover kita kena yakin punya klien. Kenapa kami ini? Kenapa kami ini? Kenapa ini? Kenapa nak akan datang? Kita tak tahu. Berlaku. Ha, tapi kita kena ada recovery. Recovery play. Ha, supaya macam mana. Kalau dapat lagi jalan ni, ha, ada yang lain. Ready. Ready eh? Lepas tu kita kena bina hubungan dengan supplier dengan dengan baik. Kenapa? Mungkin yang ni murah. Tapi kita pun tak sure lagi. Ni yang ready. Kita kena jaga hubungan. Supaya dia cover dalam waktu yang pantas ha, sebelum apa-apa berlaku. Yeah. Ha, so, yang nak buat dah, nak plan material. Material ni pun satu perkara lagi. Ha, beli banyak, boleh tentu lagi, boleh pakai sampai habis. Beli sikit, masalah transportation. Kau tak cukup. Nah, Beli lebih, lebih lah membazir. Kalau ada membazir, benda boleh simpan. Ada yang tak boleh simpan, pasir. Nak simpan macam mana? Kan? Eh, nah, ha, nak simpan. Simpan pun simpan di mana? Nak cari pula tempat depo kita. Nak simpan material-material yang lebih-lebih ni kan? Eh satu satu kerja lagi unless ala kita memang ada projek tak betul Kau, uh, dia punya level of confidence lain dengan kita tu wah memang memang dahsyat kan antara satu dua tiga lima ni kalau kita masuk habis lawan lain dan itulah contoh dia pasal kita jaga kualiti kita deliver dan sebagainya orang lain bolehlah kata kita pasal kabel tapi sebenarnya kabel tu bukannya free so kita bina kabel tu dengan komitmen kita Ha, kerja kita kan. Yeah. Ha, yang betul jadi menyebabkan orang happy dengan dengan kita. Yeah. Okey. Hmm. Bolehlah Boleh lah lebih kurang eh. Right? Ha. Banyak kalau nak cerita ni dah basic ni. So nak cinta betul dia ni lagi. Nah, kalau planning planning material ni sampai dekat mana dekat side nah, Dari segi harga Kalau kita deal tadi tu. Termasuk transportation ke, masuk loading unloading ke. Kan. Hmm. Nanti sampai dekat lori dia tak dapat turun. Nah, dia tak masuk dia begitu. Nah, ha, dia masuk transportation saja, Tapi tak masuk yang ni loading. Ha, kacau kita. Dia kena upah balik. Dulu-dulu waktu tak banyak zaman dululah. Zaman 90-an. Bila projek kecil ni tak, dari tak orang oleh D-Mix kan. Dan mix pun tak layan. Kalau kita minta sikit-sikit dulu-dulu. Sekarang okey lah. Kan. So, uh, yeah. jadi maknanya bila barang sampai, kita kena upah. Macam simen dulu. Satu bag. Masa tu 50 sen. Kan. Kalau satu lori tu. Satu lori standard dia 400 bag. Kan. 400 bag kali 50 sen. Dan kalau tak nanti dia duduk. Sandal dalam bar. Barang dah sampai ni. Tak boleh buat tumbuh. Kenapa? Kan tak masuk ke warna. Ha, dulu kita didapat kurang 20 sen. Ataupun 30 sen. Ha, sini pun kena bayar balik kan. Ha, so nak kena. tadi betul-betul. Harga. Scope dia macam mana. Coverage dia macam mana. Sampai side ke sampai buat turun ke dan sebagainya. Ha, yang sepatutnya sampai buat turun lah. Tapi buat turun tadi di mana? Di mana kedudukan dia dekat site tadi tu? Takkan boleh letak merata-rata je. Ha. So that's what planning asal kita tengok. Perancangan kita pada meter ni, buku ni, kita patut buat apa? Paling tidak besar, paling paling hampir. Ya, paling hampir. Ha, di, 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 tempat yang kita nak pakai tadi. Jadi kat mana kita nampak? Kan, okay, kat mana kita nak tengok? Bila, waktu bila? Asal ha, so kena tengok work oh, scheduling. Work program tadi tu. Pada hari minggu ni sini nak nak pasang bata. Ha, so lori tu nak hantar. So nak hantar dekat mana? Ha, sekarang pakai pallet okey lah. Dulu pakai tonggang je dulu. Kan? Okay. Ha, dulu pakai tonggang. Nampak ha, kata biji bata tu. Nampak biji bata pula. Ha, uh, satu lori. Tiga ribu kan? Tak silap saya. Tiga ribu biji bata. Tonggang je. Yang rosak-rosak lah. Dan sebagainya. Tapi bila tempat tak sesuai. Nak tali balik. Satu kerja lagi kena bayar gaji satu hari. Just nak move. Nak alihkan material tidur mungkin nak ke tempat yang lain. Itu kan cost Yeah, itu kan cost kan. so, maksudnya sini perlu kita ada perancangan. Tahu pada hari kemudian, hari hari tertentu, bulan tertentu, minggu tertentu atau bulan tertentu, kita kena ready dengan material ni. Ready dengan pekerja-pekerja ni. Elakkan terus. Itu maknanya pemantauan. Dalam meeting, patutnya itu kita patut highlight. Yeah. Bukan ni nak defend aku buat aku buat kerja betul. Arkitek je salah. Jurutera je salah, kan? Okay. kata pada QS pula. Kan? Okay. Memang oh, kau satu ni, begini begini. Ha, klien tercengang je. Pada duit klien keluarkan. kan. Kan? Okay. Ha, klien keluarkan duit, engkau kan nak bergaduh depan aku pula kan. Ha, sedangkan duit aku yang keluar, kan. engkau nak bergaduh ke nak apa ke yang penting Project move. Kan okay. ada progress. Ha, itu yang penting. Ha, tapi pasal begini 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 kan. So. Oh. Silat-silat tiga-tiga kena. Tapi biasa, biasa lah termination ni. Termination ni mesti sebab-sebab yang memang tak dapat dielakkan langsung. Ya, yeah, kerana cost untuk uh, apa ni untuk buat balik tu memang kos yang sangat tinggi. Okey. Okay. So ada sharing apa-apa? Sharing? Okey, kat sini. Ya. Yeah. Ini apa yang saya nampak bila ialah aplikasi site lah. Banyak lagi perkara-perkara lain sebenarnya dekat site tadi tu. Tak kena tengok betul-betul. Aku dudukan batang bangal kat mana. Kita kena study Dekat item Dekat drawing Nak tengok nak mana nak letak Tak jauh sangat Nanti masalah nak bawa Kita tak dekat sangat pun Nak kena alih dulu Kau boleh buat kerja Jadi semua nak kena balance kan Nak kena balance mungkin. Jadi kita As a main call Kita pun nak kena Tahu mungkin Sub-call Kena specific tahu Tahu bahagian dia lah sebagainya. Tapi main call dia Kena tahu kecurahan Apa, Apa saja yang sepatutnya Sub-call tahu dia pun patutnya tahu juga dari segi proses. Kan okay. bukanlah nak masuk kerja dengan dia tapi dia proses dia kena tahu. And dia boleh alert kan uh, main com kenaan uh, supaya uh, contoh recovery plan apa macam ni sebagainya. Okay. Okey. So tengok sekejap eh ada tak. Okey. Ada 19 orang oh, nak back ramai juga 19 orang. Okey okey. Uh, kita ada right, Zunairi Zunairi apa okay, Zunairi Zunairi sah Zunairi okay ya nah ya Maizan eh Maizan ni. Puan Maizan mana dari mana mana ni? Puan Maizan. Boleh respon ke? Boleh. Tak boleh respon. Ya Yeah. Yeah. Cik Wan Naim, saya tanya dia bertadi Cik Wan Naim. Cik Wan Naim okey? Cik Wan? Okay. Ah, tak apa. Alright. So, hmm. tapi kalau ni kursus pulih, kalau kalau kursus yang uh, berbayar, memang uh, apa, CIDB dia akan pantau. Kalau yang online lah dia akan pantau, dia minta link, dia akan pantau. Ha? Supaya nak pastikan betul-betul follow. Yang ni okey, ini ini just just sharing saja. Ada masalah. Kita pun tak pernah kini, nak one day mungkin kita jumpa juga. Yeah. Oh, sihat. ya. Yeah. Okay. Alright. Okay. Ha, so, next ialah kita pergi kepada ni. Banyak lagi perkara ni. Ha, semua ni kita nak, kita ada sekali pasal program. Maksudnya semua ni pula ada jadual dia. Ada jadual dia. So macam mana kita nak buat, jadual okay. Cerita buat jadual ni tak, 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 semestinya kita kena tahu Microsoft Project Tak semestinya kita tahu dia punya Primavera Detail tidak kan okay. Pakai Excel pun okey. Excel pun okey lah. Cuma nampak, oh pakai Excel je. Yelah, modal kecil. Tapi, ianya penjadual bahan ni, mana penjadual bahan pula. Perancangan kerja ni, dia bukannya untuk projek besar-besar saja. Projek kecil, RM10,000 pun kena ada perancangan. Buat bus stop pun kena ada perancangan juga. Bertulis. Biar nampak. Biasa kan? Rumah pam nak kena ada perancangan juga. Kan? Eh? Kerana perancangan kita banyak membantu nanti sekiranya ada percanggahan-percanggahan. sekiranya, sekiranya ada perkara-perkara yang tidak menyebelahi menyebelah kita. So, mana juga program berkenaan, digunakan dengan betul-betul, ditanda betul-betul, dia boleh menyebabkan kita. Tidak ada masalah sebenarnya. Kan? Ha. Tapi kalau kita tak ada jadual, jadi maknanya kita biarlah orang kata apa kat kita pun. Kisah apa. Relax macam tu kan. Ha? Okay. Alright. Hmm. minta lah sesi point. <laughs> okay. hari, hari ni tak sempat dah, tak, tak, sempat lah so hari ni. Kan? Okay. So akan datang insyaAllah akan datang. Kita minta. <laughs> okay. Ini kita share knowledge lah. Pelan-pelan so, saya untuk tahun ni memang kita tak buat lagi kan. Nanti kita akan live betul-betul nanti akan datang. Kita akan consistently kita akan buat. Ha, bila kita dah pencet lagi masa lagi banyak lah, sepatutnya. Tapi setakat ni masih lagi pencet bekerja kan. Masa ha, so, kita share, kita share supaya uh, mata CD tu uh, tidak menjadi halangan lah untuk kita renew, kita punya Kan? Okay. Okay. Kita nama je Kursus Free of child, Tapi konten sebenarnya konten macam kita buat kursus satu hari pun ni sebenarnya. Ha, cuma kita tak sediakan nota je kan. Tapi nota boleh boleh catat di sini lah boleh ambil. Ha, nanti uh, sesi petang nanti kita bagi kita akan tunjuk template pengiraan uh, progress kerja. Okey. Right. Okay. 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 Uh, dalam dalam uh, projek juga kita tengok yang poin yang seterusnya ialah okey uh, 10 setengah ni. Right? Oh, saya kita break dululah. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, kita sambung semula. Ha, boleh dengar suara saya? Boleh? Boleh, boleh Doktor. Boleh. Boleh, boleh. Seh. Wah, kita nampak ada juga pertambahan juga ni. Kita ada nampak siapa? Zul. Ha? Zul eh. Zul. Uh, Cik Zul ni mana Cik Zul? Ah dari Spang, Spang. Oh, dari Spang. Okey. So, dapat link daripada Cina Minda eh? Uh, daripada prof sendiri? lupa saya. <laughs> lupa pula saya. Okay, okay, alright. Oh, UTM dulu eh? Ah, uh, ni UTM space. Okey, oh, alright, alright, alright. Okay. Alright. Right, right. okay. right. So kita nampak ada siapa lagi yang ada sini yang baru Nur Aniza eh. Nur Aniza daripada mana? Nur Aniza? Uh, saya daripada Pontian. Dari daripada Pontian. Okey okey okey. So kontraktor juga? Ah ya ya contractor kontraktor. Yeah. Dapat link daripada PKMM. Syarikat mana? Uh, ah ya betul betul. Ah okey, awak dah lah bagilah eh. Alright, okey. Ah uh, kita ada juga sini yang saya nampak lah yang nampak tadi tadi Azura, eh. Puan Azura. Ya. Yeah. Daripada PKMM juga ke? Senyap buat Azulah. Okay. Eh. Ni. Eh. Tak apa. Okey. Eh, kita sambung lagi. Kita punya ni tadi. Kita dah discuss tadi kepada kawan-kawan kita yang baru masuk. Uh, tadi kita dah bincang pasal general issues ni. Yang banyak perkataan. Kita pasal site tadi. Dalam masa sekitar 2 jam lebih tadi. Uh, kita masuk kawasan issue-issue saja. Uh, banyak kalau kita nak ceritakan in detail. Okay. Uh, tapi kita cover secara umum lah. Basically semua kita dah ada pengalaman. Kita dah tahu, kita dah lalui pun pengalaman berkenaan. Uh, macam kadang-kadang ada je nak tackle. Cumanya kita nak jadikan kalau kita sebagai kontraktor, uh, kita nak kalau boleh kita punya knowledge tu add par lah. Walaupun mungkin kita bukan bidang berkenaan. Uh, so construction ni dia unik Unique eh? Unik sikit. Semua orang boleh jadi kontraktor. Semua orang boleh join jadi kontraktor. Uh, tapi kita kena upgrade eh uh, uh, ilmu kita tadi tu uh, supaya uh, supaya ah uh, bila orang cerita pasal teknikal kita taklah tertinggal sangat kan uh, kalau dalam negara-negara luar kontraktor uh, ni dia beri outspoken lah, kan bukan sekadar menyatakan isu tapi menyatakan secara teknikal dia in fact dia boleh complain kalau teknik document tak lengkap drawing tak lengkap dan sebagainya dia boleh detect uh, bukan kena kita kadang-kadang kita kita hanya perasan tak cukup bila kita nak buat tak ada nak beli barang tak ada Metip, tak ada info ha jadi boleh kita perasan kalau boleh, kalau boleh daripada awal penting daripada awal ni supaya kita dibekalkan info lebih awal ha jadi kita boleh plan untuk pembelian bahan-bahan penentuan dia punya pekerja-pekerja apa pekerja-pekerja dan sebagainya ha, kalau tidak nanti dia akan drag kita nampak sikit je satu hari je info tak sampai satu hari, uh, yang ini satu kak satu hari, satu hari lama-lama nanti dia akan jadi seminggu, dia akan jadi sebulan. Akhirnya kita dikenakan penalti disebabkan lambat. Ha, jadi nama, nama kita pun tercemar dan paling teruk lagi kita mungkin di, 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 dikena di bayar. Dia bagi extension of time, berbayar. Okay, dibenarkan. Ha, sedangkan sebahagian besar daripada kesilapan itu bukan daripada, bukan datang daripada diri kita sendirilah. Ha, tapi kita tak ada rekod. Rekod itu penting. Ha, dekat assignment dekat site ni tak sama macam kerja ke office. Dekat site ini dia banyak intersection kan. Ha, banyak intersection ah ha, orang ni masuk keluar. Jadi semua ni nak kena ada rekod. Yang mana kita sendiri kadang-kadang tak mampu. Kalau kita sebagai minggu kita pantau kerja pun kita tak pergi hari-hari, ah -hari, ha, lagilah. Ah ha, lagilah jurutera yang memanglah seminggu sekali, sebulan sekali baru datang. Jadi apa jadi apa yang berlaku dekat tapak itu menjadi tanggungjawab, tanggungjawab kita sebagai sebagai kontraktor. Ha, menjadi tanggungjawab kita sebagai kontraktor ha, dan kita nak kena alert apa-apa yang berlaku. Sebab tu saya nampak tool ataupun kunci utama bila kita nak mengawasi projek ini mesti ada jadual. Mesti tahu work program. Bukan tahu baca, tahu develop, tahu bangun kan. Tahu tentukan dia punya dia punya flow tadi tu. Which is yang kita akan tengok lah nanti. Aa, sama ada tengah hari ni atau petang nanti sesi macam mana kita nak buat calculation Ha, pengiraan. Saya akan bagi satu template ni kita kita belajar secara secara ialah ya, saya je lah ajar. Pasal kita tak ada masa untuk buat latihan kan. Ha, ini kursus ni mana kita kena tahu oh ini punya kita kurang. Hopefully pada akhir nanti walaupun kursus ni kursus percuma tuan-tuan akan dapat pastikan bahawa kita sebenarnya lag dari segi ni. Lag dekat bahagian-bahagian ini. Ha, macam yang tadi kita sebut sini bahagian failure tadi ni. Kat mana kita lag? Competency level macam mana kita pengalaman kita mungkin ada, knowledge kita kat mana kita kalau kita kurang kat mana kita kurang kan ha, kemudian dia akan jadi satu checklist untuk kita upgrade untuk kita improve pada masa-masa yang akan datang sebab hidup ni memang nak kena belajar sebenarnya ha, dia tak boleh berhenti ha, dia kena improve teknologi cepat berkembang ha, bila dua hari minggu lepas minggu lepas hari Rabu Khamis saya ada bengkel dekat Kementerian Pengajian Tinggi kan? kita ada ha, maknanya dia cerita pasal curriculum kita ha, cerita pasal curriculum. Kita di universiti, di curriculum kita, nak boleh lulus mungkin setahun lebih, kadang-kadang sampai dua tahun. Pelajar keluar menggunakan curriculum berkenaan tiga tahun ataupun empat tahun. Ya, yeah? by the time kita nak mula pun dah outdated dah. Teknologi kat luar tu nak begitu cepat. Apalagi nak menunggu tiga tahun, empat tahun student graduate. Ha? Jadi, kita sendiri tak boleh nak kok Tak boleh lagi kita kata maknanya ini kelompok outdated tak boleh. Kita sendiri nak kena improvekan diri kita sendiri kita nak kena update kan. Ha diri kita ni sesuai dengan ha, dengan dengan perkembangan yang berlaku. Sebab kita pakai 3A tu, kita kena accept the changes. Ha kita kena adapt dengan teknologi dan kita kena adjust according to kita punya needs lah. Teknologi kita datang untuk semua orang. Tapi kita perlu dekat mana? Ha, dalam dunia pembinaan ni, mengikut sedikit pengalaman mengajar yang saya ada bagi interaksi dengan rakan-rakan kontraktor -rakan di luar melalui latihan-latihan banyak perkara yang kita patut improve lah pada Ya. Cuma kita ni comfort kan. Kita ni selesa sikit lah. pasal kita ada kita mungkin dulu-dulu lagi mudah lah. Sekarang ni lagi ada projek boleh itu boleh siap. Pasal material mahal. Kalau ada, kalau tak ada kan. So itu jadi kekangan-kekangan kita. Macam mana cara kita, untuk kita asal. Dan kadang-kadang kita pun nak kena come dengan idea. Dengan kita punya inov inovasi sendiri. Ha, untuk ganti pengguna-pengguna teknologi-teknologi yang lama. Jadi kita kena explore lah. Tengok dekat, dekat dalam komputer, tengok teknologi luar negara. Mungkin ada perkara-perkara yang kita boleh adapt dalam negara kita. Jadi kita kena menjadi orang yang yang ha, yang pantas lah. Ha, pantas kan. Kalau tidak, tak boleh cara lama lagi dah. Dulu senang. Zaman-zaman saya buat training. Saya banyak buat di saya ni orang Tengganu kan. Banyak lah orang Tengganu dulu dengan Yasab Mena Usahawan. Hampir setiap bulan. Dulu-dululah. Dia cerita pada tahun 90-an. Akhir 90-an. Hmm. <coughs> so, dulu projek senang kan. Kontentor tak ramai. Kontentor ramai ni bila masuk tahun 2000 je dia ramai. Sampai dikatakan hampir 2000 peratus dari segi bilangan. Dibandingkan dengan tahun 90-an. Jadi dulu projek ha? projek banyak bilangan kontentor kurang. Jadi dapat projek setiap masa, projek setiap masa. Eh, okay? jadi uh, mudah mudah untuk dilaksanakan, jadi, tidak tidak ada competition. Sekarang tidak. Kan, okay? sekarang banyak competition. Dalam dapat projek, harga barang mahal, kita pula kena tahu cara menguruskan bahan tu supaya nak elakkan pembaziran. Supaya dapat elakkan betul-betul pembaziran. Pasal itulah profit yang mungkin kita akan dapat untuk kau kita punya management part. Kan? Okay? Jadi tak ada lagi kita boleh serahkan bulat-bulat yang barang-barang. Bazir, beli pasir, dua lori, pakai satu lori je. Beli brick sampai berapa lima, enam pallet. Tapi pakai banyak ini je. Ya, kerana material ni, dia lepas saja kita habis tu. Jadi, kosnya menjadi tak ada nilai lagi. Okay. Nah, tapi tak ada nilai kalau tinggal, hilang. Tapi kalau kita nak angkut balik tempat kita, transportation cost. Ha, jadi mana kita kena kira betul-betul. Lepas tu, jadi memerlukan kita memahami BQ tu dengan dengan teliti. Kan okay? BQ walaupun BQ tu tak begitu komplek tapi kita kena faham. Faham dia punya item-item. Setiap kerja-kerja yang patut kita kita buat. Kan? Okay? Dan setiap item tadi tu kena tahu lagi lima perkara tadi tu. Kan okay? dia punya jenis, dia punya size, dia punya grade or quality supaya kita tak tak tersilap beli. Ha, supaya kita tak silap order. Ha, supaya orang hantar barang tu pun cukup ha? barang oh, barang yang orang hantar pada kita maknanya uh, seperti apa yang kita minta yeah, kalau tak nanti tak boleh handling lagi yeah, sebagainya jadi kita nak kena elakkan uh, penggunaan eh uh, ni uh, double handling tadi tu menyebabkan kerja dua kali unnecessarily kan right? so <coughs> okey hmm alright so sekarang ni kita tadi tadi kita dah bincang juga pasal Uh, projek delay ini antara isu-isu like yang selalu yang berlaku lah. Delay disebabkan oleh uh, delay disebabkan oleh uh, kita sendiri, delay disebabkan oleh orang lain, delay disebabkan oleh kapal yang kita tak dapat kita tak dapat kontrol uh, macam uh, hujan yang lebat, banjir berlaku. Uh, itu tak dapat kita buat apa-apalah. Okay. Tapi dia ada cara untuk kita manage tu supaya dapat kita minimize kan kerugian akibat daripada delay-delay ha, delay yang berlaku. Ha, yang berlaku. tu kan. Ha, isu berkaitan dengan payment. Ha, payment kita claim banyak ini tapi dipotong Dapat banyak ini saja. Kan? Okay. Kadang-kadang ha, dia kata progress kita tak uh, behind schedule. Ha, tapi kita dekat side ahead of schedule. Tapi disebabkan dia based on payment yang dikeluarkan. Ha, ini, ini berlaku dekat projek-projek JKR. Hmm. Ha, dalam rekod, Big Boss kata nampak delay. Because dia laporan info yang diberi pada dia tu berdasarkan pada payment. Payment tak keluar lagi. Tapi dekat site dia dah buat kerja. Jadi affect berkontraktor juga. Sebab kontraktor pun nak tunjukkan bukti. Dia bukti bahawa aa, kalau ada statement dia kata kita behind schedule kita check kan. Apa yang masukkan behind schedule? Mana schedule dia? Mana schedule kita? Katanya schedule tu sama. Ha, sama. Ha, jadi yang lambat tu sebab kan payment terlambat release disebabkan oleh eh, dalaman kalau dah sama dia tak, dia tak check ke ataupun dia tak buat ke dan sebagainya. Ha, itu penting. Right? Jadi kita nak kena tunjukkan kita bukan nak lawat tapi nak buktikan bahawa kelewatan uh, itu bukan seratus patut disebabkan oleh kontraktor. Ha. Okay. Yeah. Okay. Okay. Oh. Ah. right. Saya okay. ok ni Cik Azri daripada Pasir Mahal, bergerak pulang. Okay. Alright, okey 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 tak apa tak apa. Yeah. Alright. Lepas ni kita ajar tok. Lepas ni kita ajar macam mana nanti dengan PKMM. Baik. Right. Buat masa ni saya boleh monitor lagi a uh, doktor. Ah, okey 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 boleh. Pelan-pelan boleh. Hati-hati. Baik baik baik. je tak apa nak. Terima kasih nah. doktor. Baik, right. okey. Ah. Baik. So kita tengok dia kau sahaja ni. Ha. Ah. <coughs> Jadi sekarang ni bila uh, dulu kita nampak kita tak perlu tahu sangat pasal kontrak. Tak perlu faham sangat pasal BQ. Even drawing pun kita ambil sambil lalu saja. Sekarang dah tak boleh. Pasal setiap proses tu kita kena faham. Kerana setiap proses tu ada penjimatan dia. Dan ada juga pembaziran dia. Setiap proses tadi tu. jadi tak boleh serahkan bulat-bulat kepada, kepada orang. Kena turun padang. Eh, sebab tu dipanggil pay attention to detail. Saya belajar istilah masa, masa saya ikut bisnes punya khusus lah online lah kan Just dia sering pay attention to detail And apa ni maknanya kos-kos yang kecil-kecil tu pun kita kena ambil kira juga dulu kita nampak macam berkira tapi sekarang dah tak boleh nak kena berkira berkira kena kira-kira pun kena ha, kena buat juga eh? ha, so bila nak, nak berkira ni apa kita kena faham drawing kira betul-betul detail macam mana kan okay. ha, sampai bahkan dekat site tadi tu sama dengan kuantiti yang kita order. Ha, tak boleh lebih, tak boleh kurang. Ha, jadi kita kira pun nak kena betul-betul. Kalau kita order kurang, eh, jadi transportation cost nak hantar balik. Kalau kita uh, order lebih, pembaziran berlaku, satu. Yang kedua pula nak kena, nak kena uh, transport balik. Uh, guna transport balik, nak simpan balik mungkin perkenaan. Kalau kalau banyak, kalau sikit, uh, kita biar macam itu saja. Ha, itu, kan, itu kan profit tu semua yang tertinggal yang tinggal pasir yang tertinggal yang tinggal paku-paku yang yang hilang yang yang ada dekat site tu itu semua duit tu itu semua duit lah kan okay. sebab tu ada company-company yang besar macam dulu, -dulu saya pernah join uh, buat training untuk YPL uh, project hospital hospital nucleus dia propose hospital nucleus seluruh negara dia jaga projek dekat Segamat ada dekat Labuan ada dekat Fiu ada location lagi lah uh. So penjimatan dia ni sampai dia ada dia punya uh, constant untuk setiap material. Kalau lah untuk uh, plaster grade ni satu ni sepah tiga. Uh, satu meter pada berapa simen. Dia ada detail. Dia ada detail semua itu. Kemudian kalau even sampai peringkat air dia buat satu takungan air hujan tu yang masuk ke situ dia guna untuk basuh dia punya mesin machine, machinery tu. Dia tak guna air yang pakai bil ni. Sampai peringkat begitulah dia company yang besar dia ada, dia punya streak punya SOP. Uh, Kalau tanpa SOP yang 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 streak, uh, susah untuk dia pantau mana berlaku masalah-masalah berkenaan. Ha. Hmm. Kita ni mudah yang kita pakai kan. Ha uh, tangan. Right. Okay. okey. Uh. So, jadi maknanya kita kena lebih seriuslah. Uh, sebab tu, Sebab tu kita nak kena tambah uh, ilmu, belajar, update kan itu dalam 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 mana-mana degree tak ada satu universiti pun yang offer degree dalam dalam jadi kontraktor tak ada kan okay. mana ada uh, bachelor uh, apa BSc uh, uh, in construction apa uh, in contractors ada dia ada construction construction management uh, dia bukan nak target dia bukan nak develop uh, jadi entrepreneur dia hanya belajar untuk bekerja dengan kontraktor ya yeah. so, tidak ada cuma yang ada knowledge berkenaan itu je Nanti lama-lama dapat pengalaman, dia akan buka sendiri. Ya, mana yang ada itu pun punya mindset lah. Ya, yang mana tak ada, bekerja lah sampai pencing. Saya saya lah sendirilah lah sampai pencing. Kita bekerja. Ha, cerita tu macam bagus. Tapi pengalaman yang real tu kita tidak ada. Cuma pengalaman yang kita ambil daripada daripada rakan-rakan peserta. Ha, yang real jugalah. Yang kita ha, yang kita apa, update kan selalu setiap masa. Baik. Okay. Ha. So, jadi tadi pun kita dah masuk ke pasal ni uh, yang sah ini. So kita nak tinggalkan topik yang ni. Baik. Right. Kita pergi pada construction process. Kan? Okay. Kenapa penting dikasa proses ini ialah kerana setiap proses itu saja macam kita kita tadi dia akan beri kita uh, uh, impact dia tu. Sama ada membazir uh, ataupun kita dapat minimiskan dia punya pembaziran ataupun ada pelaku penjimatan kan. Okay. okay. Right. Hmm. Okay. So, dia ada, uh, bila, bila proses ni dah luar lah. Kan? Uh, pre-contract, post-contract. Kan? Ya. Yeah. Dulu kita ingatkan dulu pre-contract ni, ini, ini konsultan punya kerja semua. Uh, tapi bila ada, bila design MB berlaku, kan, untuk developer, uh, so pre-contract ni dah involved dari awal. ada, uh, ada developer, dia juga contractor. Uh, so, di mana dia kena involved dari awal. Lagilah developer, Ha, dia pun nak kena study pasal dia nak menjaga ha, supaya tidak mengelakkan daripada berlaku ha, pembaziran yang berulang-ulang balik ha, berulang-ulang so pre-contract ha, pre-contract ni ha, bukan lebih daripada design dan juga tendering ha, di peringkat ini sepatutnya ha, kita ni sebagai kontraktor dibekalkan dengan maklumat yang detail ha, kerana dia disediakan oleh konsultan konsultan ni orang yang belajar ha, sampai degree level lah ha, tak dia tak boleh jadi konsultan I, I S R A semua tu. Ha, jadi dia sepatutnya dibagi bagi detail. Jadi kita kena uh, update kan juga walaupun kita buka I uh, walaupun kita buka A tapi the level of knowledge tu uh, kalau boleh biasa sama juga dengan mereka. Lebih lagi lah pasal kita yang buat proses tu kita kena tahu. Nah, jadi kita nampak bila dapat drawing kita tahu dah tak mana kurang. Kadang-kadang nampak. Ha, jadi bila dia percanggahan atau drawing arkitek dengan drawing jurutera, yang akhirnya menyebab kita tak boleh nak move dekat side. So kita dah boleh detect lebih awal lagi lah. Jangan boleh detect. Jangan sampai bila nak buat dan mobilize, semua buat mesin uh, barang sebagainya, tiba-tiba nampak ada pecahkan. Dah terpaksa tunggu tanya jurutera. tunggu pula dia buat keputusan. Barulah kita boleh move. Dan dah ada. apa ha, kerja dah ada. mesin pun dah ada. Produktiviti tidak ada. Kita pun buat pemaziran. Itu dipanggil hidden waste. Man. Nah, hidden waste. Ha, banyak berlaku dekat site macam itu. Eh? So nak buat nak proses tak boleh. pakainya. So, kerana apa? Kerana dokumen tender diberi pada kita tak lengkap. Jadi kita yang berhak untuk kita tadi kita kena beritahu di mana, di mana. Eh? Kat mana kekurangan, kekurangan dia. Supaya dapat disediakan maklumat yang, lengkap. Kerana dokumen tender ini perantara. antara layan dan juga ah, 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 dengan kita lah sebagai pelaksananya. Ha, jadi kalau tak lengkap di situ, Kan okay. Banyak uh, BQ kalau kita check uh, Banyak yang mudah juga Walaupun di sini aku ada consultant right? Drawing pun sama juga Kat and paste je okay. Saat Sekarang lagi mudah sekarang ni Semua pakai uh, komputer semua kan okay? uh, Dulu-dulu tu zaman-zaman dulu Pakai tracing paper ni nak lukis pun Ada nak kena ada uh, Commitment lah sekarang ni dah ada ready Dah ready dah semua sekali uh, detail, Detailing standard uh, Cuma nak suit dia punya site sahaja kan okay? Okey. Dari segi desain ni, di pada awal, saya je sebut juga dah tahu, proses. Walaupun ni mungkin nampak tak ada kaitan dekat site. Tapi flow tu nak kena ada. Ha, jadi pada kali ni mungkin tak payahlah kita. Kita bukan je nak consultant estimate kan. Okay? So detail design ni penting. Detail design. Kan? Okay. Detail design ni. Ha, kerana detail design ni. akan digunakan sebagai panduan. Untuk disediakan bill of quantities. Kan? Okay. Jadi BQ ni. Kalau dah ada detail. BQ tak boleh main-main lagi kan, BQ tak boleh main pakai lamsam-lamsam semua. Sepatutnya tidak ada. Kalau lamsam, kita sendiri tak kena tahu pula cara nak kira kuantiti. Kan, bukannya pakai per kos meter. Kan? Ha tanya orang, kos per meter Adjust sana adjust sini. Lepas tu okey, dapat ada gaji sikit, masuk harga. Dengan harapan berlaku keuntungan. Itu nanti berlaku. Tiba-tiba harga barang naik. Tiba-tiba ada barang hilang. Tiba-tiba ada pekerja lari. Tiba-tiba okay, nampak eh tak boleh nak cover dia punya kos. Ha, masa itulah kadang-kadang baru kita tahu rupanya bukan senang nak senang ni kontraktor ni kan. ini cerita kontraktor ni. Ini cerita daripada kontraktor lah tu kan. Ha. Ha, so nampak ialah kontraktor ni agak biasa lah nampak, nampak hebat. Dulu kita nampak wah kan kontraktor ni mesti steady punya kan. Tapi dalam kepala tu kan main lagi. Macam-macam perkara tu. Kepada yang concern. Kepada yang concern. Kepada yang tak kisah. Nah, dia dapat 5% steady relax je <tuh> kalau projek 100 juta memang bebal tu ya <tuh> tapi taklah semua macam itulah kan <tuh> itu bukan dia tak ada lesen punya tu punya broker aje right so kita ni kenapa kita kita kena ada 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 elemen-elemen pembuktian bahawa kita sebagai kontraktor mesti berpengetahuan walaupun kita ni tidak belajar civil engineering tak belajar ilmu arkitek, tak belajar ilmu PS, tapi kita belajar melaksanakan. Kita ni pelaksana ni. Kan? Ah ha, kita make it a, a, reality. Kan? Apa yang dilukis, apa yang dipikirkan oleh klien. So, kita yang make it happen. Ah ha, itu yang penting. Ya? That's why kita ni pelakon utama. Sebab tu kalau pelakon apa-apa, kita dipanggil dulu. Kan? Kita lah hero, kita lah kerupnya. Kan? So, BQ ni, ha? Ha, bila BQ ni maknanya, kenapa BQ? Kadang-kadang kita semua sebut BQ. Dekat side ni, tengok BQ. Padahal bukan BQ pun. Dokumen sebut harga je, semua lamsam je. Kadang-kadang dokumen uh, nampak BQ without quantities. Kan? And dia bagi drawing nak kena kita kira. So, uh, jadi maknanya di sini, uh, bila saya nak tunjuk yang ni, maknanya bila ada detail design, kenapa ada detail design tu perlu, BQ ni perlu ada. Uh, perlu kita kena faham construction drawing. Perlu ada item checklist. Kan? Item checklist. Untuk setiap komponen-komponen berkenaan. Nanti kita akan tunjuk checklist tu macam mana nanti. Kenal setiap satu item tadi, dia kena ada description dia. Kan? Okay, description. Dalam description berkenaan tu lah ada lima, ada perkara tadi tu lah. Lima perkara. Nama item, uh, type, uh, size, uh, grade or quality, uh, juga cara pemasangan. Dalam description. Apa itu description? Description lah. Keterangan kerja tu yang ada dalam BQ berkenaan tadi tu. Uh, nah, sebelum ditulis meter ke, meter padu ke, meter persegi dan kuantiti. Item tu. Ya. Ha, itu nak kena faham. Ha, kenapa? Kalau kita memahami BQ berkenaan, so kita boleh detect kesilapan-kesilapan yang disediakan oleh QH, ha, maka kita mungkin berhak. Ha, dia sikitlah peluru lah. Dia sekiranya ada pecanggahan, ha, kita kena tengok balik. Ha, ini orang QH mungkin tak suka tengok Ha, pasal rahsia kita, kita beritahu pada kontraktor. Tapi kontraktor pada yang QH juga pun dia ada dia punya loophole kat situ sebenarnya. Ha, jadi kita tak nak betul-betul berlaku. Ha, dia sebagai konsultan, dia nak kena betul-betul buat ke dia punya pengiraan dia betul-betul. Kat mana kurang. Hmm. Kenapa? Kali, dia, dia akan beri, akan beri kesan. Kalau dia punya uh, kuantiti tu tidak sama seperti yang sepatutnya yang ditunjukkan dalam drawing dan kita tak dapat nak detect, kita masuk harga tu berdasarkan pada kuantiti yang diberikan itu, okey, kita mungkin boleh BO, kita dapat BO. Kemungkinannya boleh. Tapi VO ni kadang-kadang proses terlambat. Kan? Nak lambat. Dan kita sebenarnya dalam bisnes ni, kita kalau boleh nak siap ke satu kerja, nak move pada projek-projek yang lain. Ha? VO, harga barang pun dah berubah punya harga. Jadi kita nak fokus pada perkara yang berkenaan. Kalau boleh kita nak minimize kan. Jangan kita fikir VO tu satu yang menguntungkan lah. Kan? Ha, tak sebenarnya. Kecuali ha, kita create VO itu cerita lain lah. Ha, itu antara kita dan juga konsultan lah itu. Ya. Yeah. So kita ada dimension. Ada dimension ukuran dia nak kena ada, nak kena faham. Uh, uh, ukur daripada mana ke mana. Ada uh, center to center ke. Uh, dia punya hujung ke hujung ke. Tak tahu. Unit. Uh, unit ni minta padu, minta persegi. Biar clear. Jangan tiba-tiba uh, unit, uh, unit, dalam minta padu. Kita masuk harga dalam minta persegi. Right? Uh, hardcore upamanya. Hardcore dia beritahu. Dalam, dalam jadualkan harga, dia terlihat dalam minta persegi. Ha, kita kira dalam contoh lah jadi rate tu kita kena convert ha, kita kena proratakan dia jadi semua nak kena mata nak kena tajam nak kena berhati-hati je untuk kita untuk kita nak, nak elakkan daripada ha, daripada kesilapan kerana kesilapan ni kadang-kadang dia akan beri kita uh, kesan yang mendalam lah apalagi kalau tersilap tulis tertinggal satu kosong kan eh, lagi haru kan eh, tertinggal Ya, eh, belajar dah betul dah Ha, pakai software dah cantik dah. Tulis dah kemas. Tapi dia tinggal satu kosong. Kan? Haru habis. Haru biru jadinya. Kan? Yeah. Ha. So, dalam BQ ni juga, selain the measurement ini, ni, ni kita ada dia punya specification. Dan spec ni sangat penting dalam pengawasan kerja dekat tapak Kita ada dia punya jadual yang bagus pun, tapi tak tahu apa nak monitor. Kita nak monitor apa sebenarnya ni? Kan? Yeah. Kita nak monitor apa? Pergi site hari tu nak monitor apa ni? Kan? Yeah. Kalau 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 work program pun kita tak baca, tak tengok betul-betul, kita minta staff kita pergi site ke sebagainya, dia nak tengok apa? Dia nak tengok apa nak balik, kita expect dia nak balik apa. Kan? Okay. Ha, buat balik di checklist ke, buat balik percentage ke, buat balik okey ke? Ha. kalau balik okey senang ya. Okey bos, Okay. Dia pergi site tu. Dah lah kalau pergi site tu jauh. Kan? Okay. Daripada JB pergi site ke Mersing pemonya. Satu hari habis. Balik-balik, okey bos, okey. Itu je. Nah, nah, jadi maknanya kat sana kita kena ada satu checklist. Bagi satu template supaya kita, kita perlu pergi ah kau tengok ni. Ah ha, ni ni checklist yang sepatutnya kau perhatikan. Tengok work program, sepatutnya program kat mana. Okey. Ah ha, dari segi kerja okey, dan dan dan. Ha, ah dari segi kualitinya macam mana? Kita create sendiri mungkin. A B C ah um, dari segi workmanship dia. Kita A ke, kita B, kita C. Kan. Okay. So kita boleh kita yang kena create tu. Kan? Kita pun jangan expect juga walaupun kita ambil ini, ini untuk kontraktor kita expect yang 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 ambil jurutera ambil yang ada di diploma ke degree ke kita tak boleh expect dia tahu semua tu. Sekarang lagi lah kalau grad satu tahun dua ni yang grad zaman covid tu. Kan? Yang grad zaman covid tu yang duduk kat depan komputer tu tiba-tiba suruh jaga projek. Kan? Jadi mana kena balik kan. Ya, yeah. hopefully mereka belajarlah. Ha, belajar dan mereka cuba improve. untuk untuk adapt dengan keperluan luaran ni. Ha, tapi ialah eh, masing-masing tahu kita tahu lah kita pun ada anak kita juga kan. Saya pun ada juga yang baru grad ni kan. Ha, zaman Covid ni jadi suka pasal komputer aja kan sebagainya kan. Ha, jadi uh, make it a target kan. Jangan selalu bulat-bulat. Kau bagi site, pergi site nak balik apa nak verify kerja. Verify apa? Verify quality, verify percentage. Mana basisnya? Kalau kalau nanti masuk office tanya kita claim 75%. Macam mana datang 75% tadi tu? Ha, on paper. Ha, dia tak boleh datang pakai tengok, tengok observe dia. Tenung je dapat 75%. Tenung lagi dapat 80%. Ha, dia tak berlaku macam itu. Jadi ha, kita pun ada perkara yang perlu soal dan kita pun ada perkara-perkara yang akan disoal ha, dengan figure yang kita tunjukkan. Yang memerlukan kita persediaan-persediaan ha, untuk kita pastikan kita boleh jawab dan ada fakta ha, untuk soalan-soalan yang di yang dikemukakan. Right. So spek. So dalam spek ni dia ada banyak grade quality lah kadang-kadang. Ha, Aku ni cerewet dan sebagainya. Ha, ni ada satu cerita kes dekat Terengganu ni, Terengganu. Ha, uh, engineer muda, perempuan. Ladies, ladies engineer, uh, muda kan. Right. Uh, aggregate tu kan. Right. Aggregate kan dalam, dalam clear dalam bertahun-tahun spek lah yang 34 inci 90 mm aggregate ni kan. Okay. Ha, so memanglah clear. Ha, bila sampai dekat site, dia check tu tu. Yang pening kawan kita kontaktor tu. Nak marah anak orang. Nak ajak minum nanti kan takut makcik tengok kan. So, so dia ikut dia tak boleh ni makcik ni. Ini uh, dalam spek ni kelas 9 mm ni. Kan. Okay. Ha, macam mana tu. Kan? Okay. Jadi dia belajar. Jadi layar lebih kurang ni lah. Hai, hai. Ha, jadi itu maknanya uh, dalam proses peralihan dari tu. Jadi kita pun nak kena get ready. Ada yang very uh, apa ni critical dengan apa ini yang dinyatakan dalam specification. Dan kita pun nak kena ambil tahu. Nak kena ambil tahu sikit lah. Ya. Yeah. Okay. Alright. Okay. So next. Uh, okay. Ni dalam uh, dalam ni dalam pre uh, pre contract lah banyak lah. BQ tu penting kan ya? BQ. So, dan, dan juga kita kena ready juga kalau BQ tu tak lengkap, nampak ada percanggahan, ada potential VO, kita highlight. Kan okay? kita highlight. Mana-mana yang patut kita inform, kita inform. Tapi kalau berlaku juga, ya itu ready. Tapi VO ni bukan solution. Kan, okay? yang bukan solution yang sebenar. Lah. Dia akan drag kita punya time. Eh? Okay? Uh, tapi kalau tak ada pilihan, itu je yang ada jalan je lah kan. Ha, uh, VO. Uh, jadi uh, VO ni uh, boleh diarahkan atau kita boleh claim as a VO uh, bila ada percanggahan. Uh, itu memerlukan pemerhatian uh, yang detail lah pada drawing dan juga dari BQ. Dan ada lah select kat mana-mana dalam BQ berkenaan kan, yang mana kita rasa macam uh, ini boleh consider sebagai sebagai VO. Kita boleh try. Kan? Kita boleh try kan. Even uh, Jambatan Sultan Mahmud di Tengganu tu perkataan join and jointing. Kan, join and jointing. So dalam BQ tidak ada ING. Ada join saja. Kan? Tak ada ING. Uh, masa tu kontraktor Korea ke Jepun. Ha, uh, dia claim ING tadi. Kerana dia kata join, itu untuk material saja. ING tu workmanship. So, uh, jadi bila dia, mana ni dia claim workmanship lah. Ha, uh, dia claim. Saya dipahamkan dia claim sampai 1 million. Pada waktu itu, itu zaman uh, tahun, akhir tahun 90-an tu. Okay, dia claim. Uh, saya dia uh, kata saya dia dapat tak dapat penuh dia dapat berapa? 70 750,000. Kan tambah 1 million. So just because what? Maknanya tiga perkataan. Yeah. Pastikan setiap VO yang ah, ni, Datuk beritahu ni, pastikan setiap VO yang diterima secara arah halisan, kau dah kena counter dengan soalan betul. daripada tadi tu sebutkan. Eh? Counter dengan soalan rasmi. Jangan percaya. Kan? Eh? Jangan percaya. Kemungkinan orang tu sama, orang tu bertukar tempat kerja lain, counter balik. Ha, eh? So, biar ada rekod dalam file mereka. Ha, biar mereka bawa kerja ni maknanya atas persetujuan. Yang tak kisahlah kat mana-mana. Di kedai kopi ke apa ke. Tapi merujuk pada perbualan. Merujuk pada panggilan telefon. Merujuk pada perbincangan telefon tadi tu. Nak kena. kita kena rekodkan somewhere. Tak ada orang nak tolong kita bila dah berlaku macam tu. Masa-masa nak -masa lepaskan diri. Yeah. Ya, kita tak boleh nak bagi alasan. Saya tu bukanlah faham sangat. Dia dulu macam gini. Tak boleh lah. Yeah. Bila kita masuk dalam dalam gelanggang ni. Maknanya kita dah sama level dah. Ya. Kita ni walaupun kita di SPM saja jadi kontraktor kita dah level sama macam jurutera dah. Bakal lebih baik lagi sepatutnya. Pasal kita yang player dia. Ya. Ya. Jadi kita dah sendirilah. Ha, sendirilah tak adalah digi dalam civil engineering. Tapi pengalaman kita tadi tu. Ha, kita boleh counter balik satu-satu. Bos macam ni. Tapi baik-baiklah. Bukan lawan gaduh. Baik-baiklah bos. macam ni. Bos macam ni. Saya rasa macam gini gini Drawing macam ini. Ini macam ini. Macam mana? Macam mana boleh uh, kita boleh sebut kan? Uh, macam mana perimeter ni uh, apa uh, area uh, area bumbung ni lebih kecil daripada floor area kan okay. maknanya untuk ground floor uh, area kan okay. bumbung bumbung ni mesti dia mesti lebih besar kan okay. tapi tiba-tiba kuantiti tu nampak okay. Okay. Uh, macam mana pula rafter punya panjang ni ya okay. uh, lebih kurang kurang lagi daripada perimeter drain uh, dia ada dia ada perkara-perkara dalam diri kita yang kita boleh check terus. Eh, yeah, kita boleh check dan yeah, sebagainya. Kan. Okay. Jadi kita akan nampak. Yeah. kenapa bila perimeter, bila, boleh cakap pasal perimeter, height, dia akan beri kesan kepada panjang pendeknya pipe. Eh, yeah, plumbing kita kerja plumbing tadi tu. Yeah. so, so, banyaklah detail lah kalau kita. Tapi bila kita pasal pengusaha tapak ni, everything melibatkan detail. Ha, bukan masuk tender boleh lamsam, tambah 10%, tambah 8%. Itu masuk tender okey kalau sampai dekat site everything nak kena nak kena detail kan ha. batu pasir semua nak kena kira nak kena kira letak dekat mana pun nak kena nak kena, nak kena tahu ha kerana dekat site tadi tu benda yang hari-hari berubah semen hari-hari bergerak hari ni material ni kat sini yang ini baik 2 3 hari lagi habis material lain lagi So, kita nak kena nak kena alert kau perkara-perkara berkenaan ya yeah itu uh, sedikit Itu daripada maknanya uh, feedback daripada kawan-kawan jadi kontraktor tu tak boleh kita nak relax ya, tak boleh kan okay. zaman dulu okey zaman sekarang tak boleh pasal kita nak pastikan kita dapat minimize wastage tu mazidan tu kita perlu dapat kita kena kita kena super minimal kalau projek 10000 2% huh, huh, maknanya mungkin 200 je kalau 100000 mungkin 2% 2000 kalau 100 juta 2 million tu 2 million. Tak kena buang begitu je 2 million. Nak cari jalan. So SOP, checklist mesti lengkap, mesti mantap. Kan? Eh, Hari-hari nak kena monitor. Ada S curve tu. Hari ni point dekat mana? Atas pada garisan ke atau bawah pada garisan? Ha, kalau bawah pada garisan maknanya delay. Kalau delay macam mana recovery plan? Terus kita plan. Bincang macam balik. Bincang kita main call je. Kita bincang dengan supplier, bincang dengan subcon, kerana semua ada peranan masing-masing. Ha, untuk buat, untuk prepare untuk recovery plan. Supaya kita boleh convince kan balik untuk next meeting. Bagi klien, bagi consultant. Kita delay boss, delay 5%. Tapi ini, this, this, our planning lah. Kan, uh, macam mana nak recover. Mana yang untuk dalam masa sebulan lagi, kita dapat balik kepada jadual yang asal. Ya, uh, walaupun taklah taklah ideal uh, curve itu, tapi itu sebagai satu satu uh, panduan untuk kita alertkan bahawa Jangan sampai je hujung lah okay. Payment dah 90% Progres tak sampai 90% Cerita percentage progres ni Mana dah 90% Tapi bila tengok dekat side Mungkin tak sampai 70% lagi ha, Itu pun bahaya juga Daripada Sebab tu tak boleh agak-agak ha, Tak boleh Orang tanya dalam mesyuarat Berapa persen dah siap Kita tak kira okay. Kita tengok tahun lepas 40% Tengok ceiling Agak je macam ada figure Kat atas ceiling tu Oh, 55% disebut kan. Agak-agak 5% extra. Lah. Okay. Tapi tanpa ada satu pengiraan. So hati-hati. Dan nanti hati -hati dia akan memerangkap diri nanti. Sebab so, tu kita kena buat satu calculation. Tak tepat tak apa. Tapi saya sebagai panduan. Dan mungkin panduan itu pengiraan kita tu menjadi basis untuk elakkan daripada kalau kita nak potong daripada payment yang kita claim nanti. Okay. Okay. So kita ni buat online kan boleh dengan macam ni je lah. Kalau dalam kelas Ha, kita boleh tunjuk, ha, kita boleh buat pengiraan sendiri dan sebagainya. Ha, Mungkinlah, kadang-kadang zaman sekarang dah berubah kan, orang dah happy dah dengan online ni. Tapi ada waktu-waktunya sekali dua kali, kita kena face to face juga lah. Sebab nak refresh kita punya, kita punya networking dari tu. Ngopi, minum kopi, orang kan. Okay? Nak kena minum kopi, sebagainya. Ha, sekarang dah back to normal. Almost back to normal lah. Walaupun ada lagi orang pakai top, pakai mask lagi. Eh, tapi dah okay. Kat masjid pun, Barisan sah pertama je yang pakai emas. pakcik bacik kan. Yang lain-lain dah tak pakai lagi dah. Saya so, actually back to normal. Pergi mana-mana pun dah tak ada lagi dah. Yang saya pun terima-terima sekarang terima saya dah kurang. Kecuali kalau masuk LRT, ada announcement. Ha, boleh kita pakai balik dah. So, kita pakai. Okay. Hopefully, bukanlah kita ambil mudah. Boleh dah tak ada lagi dah. Tak ada lagi ni Zaman 3 tahun, 2 tahun 20, 21, 22 tu. Wah, oh, kita suffer kan. Okay? Ha, construction tak tahu mana. Mana clause kita nak refer ni. Barang dah sampai dekat site, tak boleh pergi. Kan, okay, tak boleh pergi. Habis gitu je rosak. Kan, okay, siapa nak siapa nak ganti? Sakat boleh insentif berapa few persen tu tak boleh nak kawal. Kan, okay, kita sendiri yang kena tanggung kan. Itulah risikonya. Risiko je lah kan. Hopefully dah tak ada lagi macam tu lagi dah. Right. So, post contract ini penting. Post contract. Kerana post contract ni melibatkan tiga perkara lah. Offer construction, facility dan lah juga maintenance. Construction ini, ya, yeah, tengok kan. Ha, jadi lebih kepada project implementation. Ha, ini sangat-sangat penting. Projek ha, project implementation. Ha, kita nak buat ni. Kalau kita nak buat, kita nak buat tapi orang lain buat. Ha, kita monitor saja. Ha, tapi kita kena pastikan bahawa oleh kerana responsibility tu kena pada kita, agreement tu sign tu atas nama company kita. Kan? Okay. Dia subcon tu dia tengah buat je. Dia tak ada responsibility apa-apa. Nah, ha, jadi kita nak kena perhatikan betul-betul supaya dia dia ya, maknanya dengan aktiviti-aktiviti yang lain. Jadi mau tak mau pihak yang bertanggungjawab, pihak yang monitor kerja tu nak kena tengok jadual, nak kena faham jadual tu betul-betul. Right. Yeah. So jadi bila dalam projek ni perlulah scheduling, controlling, cash flow, contractual issues pun nak kena kita nak kena faham. Kita tak sempatlah nak tengok pasal contract detail eh. Ini khusus sharing one day sharing. Dulu Pak semalam fikir apa nak cerita besok satu hari ni kan. Tapi bila dah cerita ni kita terpaksa bagi semua nak Apa yang ada. Kan? Ha, macam ha, ada macam dalam kelas lah. Macam ada grup ada sedalam ni sedang ada 4 orang yang memang student uh, diploma profesional pembinaan. Nah, dia memang ambil subjek ni ada assignment sebagainya. Kita ni tumpang dia orang ni tapi kita kasih free. Ha, supaya knowledge tu ada pasal kita tak tahu bahagian ni je akan datang kita boleh create pula sebagai CCD lah, CCD point setiap kelas berkenaan ha, pasal tak boleh, kita nak eh free ni, mana ada okay, kita setakat mana sesuai dengan dengan masa yang ada dengan sesuai dengan masa yang ada so kita pun ucap terima kasih juga lah kepada nampak pihak pada Dato' lah lah ha, hebahkan kepada pesantara kontaktor Melayu kan, ha, kita pun taklah plan sampai ke jauh itu kan ha, tapi dah Dato' minta ha, link dan diedarkan kepada kawan-kawan Alhamdulillah lah, kan jadi mana yang kita nak share. Saya ada plan sebenarnya setiap minggu ni kita akan buat. free sharing. Lepas tu sharing yang melibatkan mata CD lah sebagainya. Okay. Mungkin boleh bersama dengan pesatuan kontak kita Melayu sendiri pun. Kita nak kena banyak bincang benda-benda yang macam gini kan. so kita jangan fikir benda ni tak payahlah dah tahulah. Kadang-kadang ada saya sendiri pun. dari perbincangan itu pun kita akan dapat benda-benda baru kan. So kadang-kadang Teknikalnya mungkin sikit tapi benda yang lain macam-macam lah. So scheduling daripada jadual, kita akan tengok jadual. Kita tak, uh, mungkin sesi petang sikit kita tengok jadual. Okay. Uh, so bila kontrol ini, Kita balik pada dasar. Balik kepada ke keinginan ataupun hajat klien. Time, cost, quality. Klien ni dia nak time, uh, uh, masa pendek, cepat, nak siap. Cost pun kalah. Kualiti nak kena bagus. Mana ada Eh, hey, Mana ada benda macam tu, tak ada lagi lah. So nak kena reasonable. Ha, kita tak kata benda ni mahal. Reasonable punya. Kualiti pun yang perfect kalau dapat lagi bagus. Tapi tak ada. Reasonable punya kualiti. Eh, tapi bukanlah nampak. Tengok macam plaster tu. Oh, ni pakai apa plaster tak ada Sampai macam tu lah. Kan? Nah, time. Eh, that's why. Time very critical ni sebab kadang-kadang kita letak je time tu. Ikut eh, besok kita punya pengalaman projek-projek yang dulu. 6 bulan, 8 bulan, 9 bulan. Itu pun yang paling last kali kita isi dalam form of tender. Ya. Yeah. Berapa Berapa? Sembilan bulan. Tengok. Berapa sembilan bulan. Sembilan bulan. Nah, jadi kalau tak study betul-betul, banyak tu drag ni. Info tak cukup. Delay lagi nak cukup. Kadang-kadang eh, dia akan drag punya masa. Lagi pendek kita kita letak. Nak, nak, nak convince ke Lagi pendek. Lagi besar risiko dia. Kita kena penalty nanti. Nah, main kan? Kita ingatkan kita, kita confident ni. Ha, tapi kena study dulu tengok betul-betul macam mana. Materi dia macam mana? Pekerjaan dia macam mana? Tengok punya scenario walaupun tak boleh nak sus, uh, pastikan uh, 100% tapi at least kita boleh uh, cover sedikit lah okay. ha, so jangan seronok tahu Masa 6 bulan, uh, sepatutnya labak 9 bulan. Study study. Saya rasa jika huh, ada dia punya time analysis kan. Saya tak pasti. Yang pernah kita cadangkan jugalah saya pernah cadang pada pada staff di KL untuk dia nak buat master uh, of course analysis buat time analysis pasal projek government ni lebih, dia lebih standard nah, dari segi design dia uh, jadi tengok dia punya time analysis so bagi panduan pada contractor-contractor no point you ada data kan tapi kita buat analysis sebagai panduan jangan fikir nak penalize contractor bagi panduan kalau kita ada cost per square meter sekian rumah sekolah macam ini, ini macam ini. So untuk time pun nak kena time analysis juga. Kan? Okay. Okey, buat klinik. Well, uh, maknanya per square meter berapa lama. So kalau luas ni, berapa lama potential. Kemudian contractor boleh markup lah. Bukan markup maknanya tambah lah masa yang sesuai according to dia punya dan dia punya strength. Okay. So time analysis tu penting ha? sebagai panduan. Jadi tidaklah pakai payment letak je 6 bulan. Kalau tengok tu harga tu, kalau kadang, kadang harga, harga rendah, masa pula cepat. Kita pun kan? heran. Wah, miracle betul lah. Kawan-kawan kita. Very ambitious. kan. Akhirnya, hmm, habis. Okay. Ha, harga tak dapat nak cook. Tarik pun tak dapat nak cook lagi. Lagi tu project. Banyak projek. Banyak projek-projek tu pun kalah. Kan? Yang ini yang spoil the market. Eh. Yeah. Yang ini spoil. Satu-satu nak kena tengok ni. Kena spoil. Kita jangan ahli kita buat. Jangan buat macam tu. Okay. Yang ini yang spoil the market ni kita kena cadangkan kepada government. Kita kena bagi sepatutnya. Buat, buat sendiri punya analisis kan. Kalau tak nanti harga sama dia cepat lebih cepat ambil pada dia. Kan? Okay. Nanti pasal apa? Pasal kena pilih. Alah, kalau tak pilih kau kena bagi justifikasi lah sebagainya. jadi dia tak nak bagi justifikasi, pilih tu je Terpulang pada board of tender. Ha, okay. jadi itu jadi spoil kita punya ha, kebarangkalian untuk berjaya. Kalau tender-tender itu tender, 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 terbuka. sekarang ni semua tender-tender kan. Okay? negu nego nampak macam uh, kerajaan perpaduan ni nampak lebih fokus pada tender. Tapi knowledge nak kena ada. Kita sebagai kontraktor, mereka je pun kena ada knowledge juga. Nak, nak, nak nilai kan. Ha? Jangan main ambil yang paling rendah je. Lepas tu kita pun boleh berhak. Kenapa paling rendah? Kan? Okay. Lain lah kalau dia uh, panggil, panggil dia panggil, panggil, panggil justifikasi. Saya baru je buat siap projek yang sama. Material pun ada lagi, Ini ada lagi. Okay. Sebab so, saya dapat bagi harga yang rendah. Okey lah. Okay. okay. Tapi tiba-tiba datang pengalaman tak seberapa Tiba-tiba bagi harga yang rendah Itu yang spoil Harga-harga Di pasaran Ini eh, Lepas tu tak siap okay. ha, Jadi eh, Walaupun mereka tu bukan ahli satu Tapi kita pun nak kena Tegur-tegur juga Kalau tak nanti Kesian pada ahli-ahli kita Yang buat pengiraan yang betul Kalau macam ni tak payah kira lah Kita NGQS Kira betul-betul Tiba-tiba tak dapat Kenapa harga tu Begini Dia tak kira apa-apa pun Pakai kita panggil apa? Panggil um, Tenung Steemit Tenung Steemit kita panggil Tenung je dapat harga Tenung je pergi harga Pakai uh, je dia Dapat Dapat kalau siap tak apa Tak siap So Spoil kita punya tender punya price And, Sama lagi yang Hello Steemit Yang Hello Steemit ni ok lagi Hello Boss Bajet berapa Kita buat estimate juga tu And, Tak ada di belajar kat industri tu Tapi itulah yang popular ni kan okay. Okey. Ha, eh, apalah yang tu kan macam mana? Hmm, yang penting siap. Eh. kalau kau tak kau tak siap, siap kita kan. Hmm. -mm. Eh. So, okey. Jadi, masa projek implementation ni, jadi bila ada scheduling, bila ada proper dia punya CPM, eh, jadi kita kita boleh calculate dia punya cash flow tu, tahu jangkaan duit. Kita boleh tahu ha, eh, daripada pengiraan kita tu bulan ke berapa yang paling kritikal yang perlu pakai banyak duit. Ha, bulan yang berapa kritikal yang banyak dia punya Trade ni, banyak tukar-tukar masuk ni. Ha, jadi kita boleh tahu, tahu supaya kita prepare lebih awal. Ha, ada satu strategi. Ha, lebih awal. Kalau tidak semua mati kejuk je. Ha, ya ke? Ya ke? Besok ke? Minggu depan ke? Ha, semua mati kejuk macam tu. Akhirnya terkejut jugalah kita nanti. Ha? Okay. So, uh, ha, Uh, contextual issues Ini uh, of course Pasal payment Yang memang Payment ni sensitif lah VO Delay Dia perkara ni Ini lah tiga perkara Yang utamanya pun Faktor-faktor tu Memang lah Tapi ni Ada VO Ada delay Ada payment ada, ada VO Ada payment Kita claim macam ni Dia bayar macam ni uh, Delay Kena penalty Kan right? Kadang-kadang dia beri uh, uh, of time Without penalty Ada uh, dia Dia bagi excess of time With penalty Ni. Ha, ada ada pula extension of time tak diberi terus kena penalty lagi hari ha? so macam mana dekat mana ubah dia Itu dia buat program lebih awal team kita nak kena strong study monitor hari-hari pergi site mungkin kelaslah hari contohnya kita ada, ada agent kita kat situ kan tapi dekat jadual ni kita kena monitor ha? monitor hari-hari kalau boleh dengan dunia sekarang teknologi yang ada ni kita boleh meeting secara online kita boleh staff, kita boleh update kan dia punya program. So kat mana dia punya recovery plan. Ha, jadi kita pun nak kena engage consultant juga. Engage staff-staff kita yang berpengetahuan. Okay? Walaupun kita terpaksa keluarkan belanja sedikit. tapi tak pening kepala. cuma kita ni ialah, saya nak bayar. Kita dah biasa susah dulu. Kawan-kawan kita content kita biasa susah buat sendiri semua. Siapa kerja-kerja yang ini pun nak buat sendiri juga. Which is tak sempat. Kan? Tak sempat. So engage lah. Ramai orang pengetahuan yang boleh bantu kita. Boleh buat kan. Bayar. Ha, tapi kita dapat senang kepala. Senang. Boleh fokus pada projek lain. Buat networking dengan projek lain. Jadi kita kita dapat. Kita, kita kena balik juga kepada setiap kita duit yang kita bayar pada orang tu. Ha, kena buat kerja kita. Ha, biasa Tuhan ganti balik. Ha, dengan projek-projek yang lain. Tapi kalau kita fokus untuk yang tu saja. Semua-semua nak buat. Kita tak boleh cari projek yang lain lagi lah. Kan. Ha, dulu sekarang ni projek ni agak kritikal kan kita pun tak pasti lagi uh, apa nama ni uh, eh lah, MRT3 ni jalan ke macam mana kita tak sure hopefully tak, tak clear sangat dia punya bajet tu kan saya lah mungkin terlepas pandang oh tapi sebelum saya terlupa saya nak beritahu uh, MRT uh, dengan uh, MYEP untuk kawan-kawan terutamanya uh, persatuan MYEP ni uh, MRT yang entrepreneur program ya yeah? Uh, projek high speed rail high rail high, uh, high speed rail lah kan uh, so dia buat, akan buat program untuk develop kontraktor muda yang belum ada lesen uh, jadi mana kalau kita ada uh, sedara ke dan sebagainya untuk anak Johor saja, uh, untuk anak Johor saja, uh, uh, dia akan mula programnya dalam bulan bulan Mac nanti uh, so dia nak 30 orang sekarang ni ada dalam 12 orang saja. 12 orang saja. So hari Rabu ni dia datang ke UTSP uh, untuk interview. Uh, part training dia serah kepada kita. Uh, yang skill dia serah kepada ABM. jadi uh, DC pun ada juga bahagiannya sikit. Ada juga bagi training untuk untuk motivation ke apalah. Okay. Uh, so selepas uh, dalam masa dalam setiap bulan uh, setiap bulan dia beri allowance RM1,500. Kalau boleh dia nak yang diploma ataupun degree. Tapi kalau yang diberitahu minggu lepas, even kalau SPM pun, uh, pun dia, dia boleh datang untuk interview. Uh, interview dia nak tengok macam mana, mana tahu kita ada yang belum ada lesen. Yang belum ada lesen. Yang namun tak masuk, tak, tak ada lagi. Bukan punya lesen. Uh, so, uh, dia bagi RM1,500 sebulan selama enam bulan. Kemudiannya, selepas projek, kan okay. selepas selesai training kat CIDB dan juga dengan, dengan, dengan kami dia bagi 16 hari buat training uh, dia sediakan projek-projek yang bersesuaian dia akan bagi lesen G1 G2 lah uh, bukan yang buat landasan uh, mungkin buat pagar uh, mungkin buat rumah pam mungkin guard house ke kita tak pasti uh, pun jalan-jalan jalan yang simple -simple sesuai dengan G1 ataupun G2 dia bagi dan dia bagi sumber kewangannya sekali uh, Ha, semua kewangan sekali. Ha, dalam masa projek itu dilaksanakan, diberi lagi free coaching lagi. Coaching ini maksudnya, ha, macam mana nak buat next last lah dari segi ha, ha, dari segi documentation. Ha, dari segi documentation lah. Adalah mentor-mentor yang dilantik pada waktu itulah. Okay. Jadi, mana kalaulah mana manakala yang ada di sini ni, yang ada saudara ataupun sendiri, umurnya, ha, ha, sekitar kalau Uh, 18 ke 35 tahun. Uh, 18 ke 35 tahun. Eh, yeah. yang berminat uh, boleh uh, hubungi saya, saya akan bagi link berkenaan dan uh, uh, mungkin boleh datang ke UTSP uh, punya office di Taman Universiti pada satu bulan tiga ni which is hari Rabu ni lah ya. Yeah. Uh, sekarang mereka datang untuk nak pasti nak tengok tambah lagi biar jadi 30 orang uh, barulah boleh run secara ni lah tak bajetnya besar je kan. Setuju ada. Cuma kita ni kalau yang free-free macam itu. agak slow je datang kan. Ha, jadi hopefully mungkin kawan-kawan eh, Datuk a eh, eh, hebahkan kepada PKMM yang Johor, eh, anak Johor saja. Yang lain juga uh, untuk supaya manalah nak join. Kalau yang lepas SPM, dia bukan kira SPM grade Eh banyak ataupun sikit pun. Yang dapat kerja sikit-sikit, uh, boleh datang kerana dalam masa 6 bulan tu di beri skill dan juga management punya komponen dan juga diberi allowance 1500 sebulan kan okay. ha itu kalau kalau berminat lah, ya jadi saya okay. baru teringat tadi kan baik okey alright jadi kalau kalau berminat boleh boleh ha, boleh hubungi uh, saya pun boleh saya boleh panjangkan kepada MRT dan saya boleh bagi link boleh mohon secara online saya tulis nombor telefon saya kat sini 97732512. Baik. Right. Okey. Maknanya yang yang eh uh, okay. boleh boleh Tapi orang Johor jelah. Ah ha, orang Sepang ke, orang Kedah, ke. tak boleh lah. IC 01 saja. Baik. Right. Ha, saya pun tak boleh kan saya nak join. Satu umur, yang kedua IC saya 11. Satu dah ada dah, satu lebih satu. Yeah. Kan? Okay. Eh, anak saya boleh lah 01 kan? Tapi dia pula tak nak join. Eh? <guluh> saya orang ganu. Eh, eh sedih sikit lah kalah dengan JDT 20 tarik. Anak saya lah suka pasal kampung dia, dia kata. Hmm. Okay. Yeah. Ah, eh. so, jadi, uh, kat mana kita tadi? Oh, ah, kat sini kan. Nah, ini nah, maknanya isu ni pasal payment, wo dan juga delay lah. Jadi, kesan daripada pengurusan tapak yang tidak uh, yang tidak konsisten, yang tidak sistematik, Akhirnya ini lah kesan dia. Kan? Yang utamanya delay. Ha, kalau ada VO tak rekod betul-betul. alah ha, sekali payment. Ha, sampai payment ni pahuk ni kepala. Pada puncanya kat sini. Kan? Payment ni dah kesan daripada uh, pelaporan rekod yang tidak betul. Ha, jadi semua pening. Bila sampai dapat duit memang pening lah. Baru cepat nampak pening tu. Ha, kalau delay tu tak nampak lagi pening. Ha, payment ni. Payment ni kan. Nanti macam mana kalau tak ada payment tak boleh nak move lah. Ha. Okey. Yeah. Kemudian resources. Resources ni ialah material, labor dan juga dan juga plant kan. All right? So uh, of course ini nak perlu ada jaringan yang kuat lah. Satu lagi track record kita dengan supplier uh, dengan kepala-kepala uh, ni. Uh, ini tuan-tuan lebih arif lah. Saya percaya. Macam mana nak pastikan. Kenapa dia tak buat kerja slow sebagainya. Mungkin ada kaitan dengan payment. Payment kita tak dapat dia bukan kira kita dapat ataupun tidak. Dia nak bagian dia. Okay. Kalau kita nak bayar juga kat sini, ha, memang akan slow lah. So, ini perlukan skill yang tidak ada dekat dalam buku. Kan? Okay. Nak deal dengan orang ni. Tak adalah buku teori je. Kan? Okay. so, semua ni uh, impromptu punya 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 approach lah. Okay. Tapi dengan pengalaman-pengalaman yang ada. Communication kita, track record kita. Macam mana kita share kalau ada payment. Macam mana kalau tak ada payment, macam mana. So, itu itu maknanya, uh, patutnya, yang kita banyak pengalaman dari segi dari segi dari segi itu. Right. Ha. Okay. Banyak ha. yeah, wastage. Yeah. Ya. Kadang-kadang macam mana tak banyak wastage. Beli pun dah lebih. Kan yeah, beli dah terlebih. Bila supplier kata ni kena lebih lebih sikit bos. Nanti kalau akan datang ni kalau beli tak ke apa sebagainya. Nanti bunga dia lari dah nanti kita boleh beli lah. Kan. Okay. Lepas tu tak pakai. Ha. Nah, itu pun Itu tu. Duit tu. Duit. Ha. Yeah, duit. Nah, lepas tu nampak kita, kita sebagai mengkon kita bayar sepenuh. Lepas tu kita tinggal kat situ. Subcon ambil. Kan? Yeah. Subcon pun tak pakai juga. eh, pekerja ambil. Nah, itu yang rumah pekerja tukang tu. Rumah dia kejap pattern ni, kejap pattern ni. Kan? Yeah, barang free okey lah. So, yang penting sekali, pengiraan tadi tu. Kalau kuantiti begini dalam BQ, berapa banyak yang patut kita order. Plus lah sikit. Kan? Okay. Potential wastage dari tu. Tapi janganlah sampai banyak. Sampai akhirnya kalau terkira, barang wastage, barang yang, yang kita order, tapi tak dipakai, ya, bau banyak setiap kali projek yang ada. Dan dalam zaman harga bagus, projek nego okey. Sekarang ni projek ni harga tak cukup-cukup makan kali. So pengurusan tapak tu sangat-sangat penting. Rekod sangat-sangat penting dan detail tu sangat-sangat detail. Kita beritahu tahu mengenai kita punya staff kan kita punya subcon dan sebagainya. Ha, kita pastikan. Terutama yang kita beli, yang kita yang order barang berkenaan. Right. Okay. So, dan uh, material Yeah. Uh, dalam dalam drawing dalam drawing dia kira according to uh, ukuran yang ada dalam drawing uh, measurement tapi bila kita beli tapi ada extra lah satu untuk vestige tapi janganlah banyak yang kedua pula kadang-kadang uh, disebabkan oleh kita punya direct waste kita kena potong kan okay? ya, kena ikut dia punya size tu dan tak boleh pakai tu direct waste uh, so dia tak ada yang cukup-cukupnya so pengalaman tadi tu kan okay? dalam pengalaman saya mengajar pun tidak ada satu ukuran yang jelas berapa persen sebenarnya untuk material ini okay. kita ambil kukuh rata je 10 persen 50 persen uh, kadang-kadang ada juga yang 5 persen ada yang 0 persen pintu mana ada pembaziran pintu kan okay. takkanlah pintu sama ada 0 persen ataupun ada yeah. persen kaca kan okay. uh, so itu memang tak boleh tolerate dari segi persentase tapi kalau barang-barang yang lain tu plywood uh, reinforcement Uh, break dan sebagainya itu Kita memang ada Dia ada mesti Tapi kita dah lama jadi contractor Kita kena tahu Penggunaan bahan itu sebenarnya Berapa persen Yang biasanya Dalam keadaan begini Kalau begini Berapa persen Kalau dalam keadaan cuma ini Berapa persen Jadi sebagai panduan Bagi kita yang ini. Right. Okay uh, Yang berkaitan dengan bahan ini, tadi Yang berkaitan dengan bahan uh, Sampai uh, Tak tepat pada waktunya Okay sampai tak pada waktunya delay delay okay. so ha, sebab tu kita kena maklumkan lebih awal kita tak boleh nak tolerate lagi dengan delay ni pasal dia akan drag dengan aktiviti yang lain so dia dia kena order kena betul masuk dalam perancangan kita lah betul kan like, commitment supplier sebagainya kita team kita team kita kalau dah lama ni team kita kuat kan okay? nah, tapi nak kena alert juga Kokok dalam baik-baik pun -baik -baik harga pun naik kan. Hmm. Baik-baik pun barang hantar tak cukup. Bukanlah kita nak cakap apa. Tapi kena simpan sikit. Teras tu kepercayaan tu. Kalau kita nak percaya dia jangan 100%. Bagi dia 97, 95. Simpan sikit persentase tu. Untuk kita pastikan perkara tu betul sebagainya. Alert. Kadang-kadang ha, Kadang -kadang kata eh macam tak cukup ni. Oh iya ke buat? Okey ini saya punya budak lah. Kira tidak, tidak betul. Ha, okay. Budak saja yang kena lah. Hmm. Ha, eh? So kita pun nak kena alert juga. Ha, tak ada tak ada benda yang free, tak ada benda yang mudah sekarang ni. Kita nak kena check betul-betul. Eh. Dalam projek susah, tak dapat. Kan, kontaktor banyak, kontaktor ramai. Eh? Barang pula mahal harga dia. Kita nak buat pengusaha kita macam biasa, macam dulu-dulu. Habislah, kan? Eh, kan? nak macam dulu-dulu, enjoy, relax saja. Kan? Hanya khabar pun sekali-sekali, ya, -sekali tak boleh. Dia nak kena every minute tu. Oh, contohlah tunjukkan kesan kita tu. Every day, every hour. kita kena check dia punya ni. Ha, mungkin. Ada, maknanya ada sistem lah. Kena ada sistem. untuk kita alert kan. Supaya kena ada seorang tu kena update je. Ha, supaya nak elakkan perkara-perkara Kan. Perkara okay. Alright. Okay. Um, Labor. Labor of course Ha, ini, ini pun masalah macam-macam ikut ikut dia punya trade lah. Ha, skill level sebagainya. Management punya level. Ha, sebab supervisory level lah. Kat sini supervisory level. Right. Ha, site supervisor. Ha, site supervisor ni dia competent tak? Site supervisor ni ha, dia kena check juga. Ada diploma in civil engineering. Diploma in quality survey. Bila tentu lagi competent. Okay. Ha, so sekarang ni buat akta 520. Kalau CIDB dia punya ni dia Uh, kalau diimplement ini dia punya betul-betul so, setiap orang tu mesti diakredit oleh oleh CIDB. So macam mana tu cara kita nak ni? Ha uh, minta dia apply dengan CIDB ada diploma. Dia skor kau yang ada diploma, dia boleh jadi penyelia tapak. Kalau CJ, assistant penyelia tapak sebagainya. Sebab tu program program diploma professional kita ni kita dah bentang sebenarnya kepada uh, kepada uh, CIDB uh, layak memohon bukan layak dapat. Layak memohon. Ha, untuk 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 penyelia tapak kan okay. kalau jadi kontraktor ha, kalau jadi kontraktor memang dapat sampai G4 ha, kalau untuk untuk jadi pekerja ni nak kena ada CJ tu ha, sekarang ni pun sebab, sebab, sebab tak cukup saya di pergi buat site punya interview ha, of course saya interview dengan kita belajar kalau belajar sini setahun definitely yang setahun ni lebih selacak lah sebenarnya lagi kita dah jadi kontraktor Ya, kita hanya bekerja dengan kontraktor. Mesti buat ada ini. Ha, memang tidak ada masalah macam gitu. Ya. Cuma ialah nak belajar. semua orang suka belajar kan. Ya. Dan itu kalau ada pekerja. Kalau masalah pekerja tak ada ni. Ya. Hey. Pekerja tak ada ni. Hey. Barang ada tak ada masalah. Barang dah ha, boleh cari lagi. Pekerja tak ada. Ya. Dulu ada pekerja-pekerja bapak-bapak daripada Indonesia. Kalau pekerja Indonesia pun susah. Ya. Okay. Ha. Bangla harga sekarang ni. RM150 satu hari. RM160 satu hari. Berapa sekarang kadar gaji satu hari? Dia, dia nak ke kalau kita bagi RM80 satu hari? Tak ada nak. Tak nak dah kot. Yeah. Dia tahu lagi dia dah sekarang ni. Bapak-bapak Indonesia pun dah balik. Negara dia. Negara dia pun dah banyak projek. Ha, yeah. dia letak harga. Kalau kualiti kerja macam kawan-kawan kita dah balik Indonesia, okey. Berapa, berapa gaji sekarang ni? Minimum 100, dok. Eh, 100, eh? Yang punya Mini, 100. Minimum. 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 Ha. Okay. Hmm. Ha. So, yang skill tu ada 120, 140, 8 jam hmm. kerja. Ya, macam-macam kerja lah. So, ah. kalau macam camera buka je, minimum 100, eh? Hmm, betul. Ya, okey. Aku cuma setiap orang. 100. Ada ha. juga macam, Tapi tahun ni penguatkuasaan kontaktor innovation berdaftar. Lagi dia pun pakai okay, boleh kerja kecil-kecil buat, buat bisnes business card. Buat renovation. Kita pun ambil dia. Kan? Okay. Hey, bukanlah kita. Maknanya tuan rumah lah. Ambil yang tidak berdaftar ni. Ha, dah lah bukan lokal. Tak berdaftar lagi. Tiba-tiba ha, tak siap. Lepas tu barulah bisik. Begini begitu. Ha, dia marah so, pada pada kepada konsumsi industri. Ha, so betul saya setuju. Mujur lah Prof uh, kan. Mujur yeah. lah kalau 120 kan Prof. <coughs> ha, hmm. sebab my, my experience lah Prof. Ha -ha. last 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 month punya projek. Bangla ni. Okay. Uh, tanya harga untuk tukar apa ni WC je. Buka ha. saja 300. Pasang 300. Barang kita dah 300. Cakap, "Eh, you ni lain macam punya game." Uh, tapi itulah hakikat sekarang yang kita facing lah. Ya. Yeah. Sebab tu dengan gaji uh, sebanyak yang dia minta tadi tu, uh, patutnya uh, orang kita boleh buat lah sepatutnya sepatutnya lah yang keluar daripada Akademi Binaan, yang keluar daripada MARA, yang keluar daripada ILP, yang keluar daripada AKBN tu, cuma kita tak structurekan betul-betul atau tak perkasakan betul-betul. Ha? Ha? jadi kadang-kadang Confident level pun agak kurang sikit. Kita lebih confident mereka daripada orang kita. Orang kita sendiri pun tak confident juga. Kan? Tidak ada insentif lagi. Ya, ha? lagilah. Kontraktor nak ambil pun tak ada insentif kepada kontraktor nak ambil lokal Baru ni saya sebut sikit Masa Masa, masa tivet punya Discussion dekat KPT tu uh, Saya kata uh, Dia kata Isu labor lah Isu labor disebut lah uh, Dia cerita Orang akademik cerita Secara umum lah uh, Saya cakap okay, Macam mana Janganlah fikir uh, Orang kita Dengan gaji yang sama Macam Bangla uh, Bangla duduk 20 orang Satu rumah Orang kita duduk Dia ada Tempat tinggal dia Dia ada komitmen dia Dia bukan ada plan Nak beli rumah Nak beli apa-apa uh, kemudahan yang sedia ada. Uh, tetapi dengan harga yang berkeada kontrakter mampu so kena ada insentif bagi pihak government bagi pariti mana-mana kontraktor -mana yang mengambil pekerja-pekerja tempatan yang dilatih oleh ABM ke Jabmara ke jadi beri keutamaan untuk dapat projek kerja kerajaan. Ah uh, macam tu. Bagi keutamaan jadi kita pun lah pegang ke, pekerja ni. Ya. Yeah. Sebab so, bagi keutamaan ini kita ambil pekerja tempatan ke tak kisah. Kalau ambil siapa-siapa pun, ambil lah. Kan? Okay. Yang penting sekali kerja siap. Jadi, kita of course nak jaga kos ni, harga dah rendah. Definitely kita cari harga yang menawarkan harga juga. Tapi sekarang tu rendah juga harga dia. Ya, yeah, tak rendah. Tapi pasal kita kena develop budak kita ni, orang kita ni supaya lebih. Ya, yeah. lebih. <laughs> nah, so betul so. Ha, uh, Bangla demand Saya lebih fair to Ya yeah, betul Yang ini Berapa kali cakap juga Kadang-kadang kita boleh cakap secara baik lah kan. Ha, kita punya rule. Kena kawan-kawan kita juga dalam tu kan. Rule CIDB ni nak kena di, ha, di, di perkasakan betul-betul. Right? Ha, supaya betul-betul kita nak boostkan kita punya lokal ni. Berapa ramai ABM keluarkan kerja main. Berapa ramai Giat Mara keluarkan. Berapa ramai yang keluar daripada IKBN. Berapa ramai yang keluar daripada IP dan juga institusi yang lain. Kumpulkan, create band data. Ha, tak cukup 100% tak apa. At least tahun pertama mungkin boleh cover 30% daripada total uh, keperluan. Uh, tahun yang kedua mungkin naik 40%. At least dapat cover 60-40 pun dah cukup bagus lah. 100%, 100 memang dah payah lah. Uh, yeah. at least. Tapi adakah perancangan ke arah itu uh, untuk memastikan bahawa pekerja tempatan ni diambil uh, of insentif kena bagi kedua-dua pihak. Uh, Gama tak boleh fikir saya, uh, tak boleh fikir rugi pasal duit Ya, yeah. Uh, yang kontraktor bayar uh, uh, duit yang yang gaun bagi pada kontraktor sebagai insentif tadi tu uh, duit yang ter, kita bayar pada ter, uh, pada pekerja tempatan dia belanja di sini dia dapat mengurangkan pengaliran wang keluar negara konsaksinya sebenarnya dia contribute setiap tahun uh, kali sebelum covid 5 bilion setiap tahun contribute pada pengaliran wang keluar negara 5 bilion so 5 bilion tu mana kalau kita bagi lebih Ah ha, bagi, okay, you nak ambil pekerja. Berapa ramai pekerja tempatan. So, bagi priority. Okay. Kan? Dengan harga. Okay, bagi lagi insentif lagi. Tak kisahlah insentif dalam bentuk yang macam mana. mekanismenya ni, kau mungkin fikir. Ha, tapi maknanya akhirnya duit tu dibelanjakan dalam dalam negara juga. Kalau tidak, kita bagi RM140. Dia belanja RM40 je, RM100 dia hantar kampung dia. So, macam mana duit kita nak stable. Okay? So, tak tahulah peranan satu kat situ kan. Ha, untuk pasti. Saya cerita pasal labor ni, pasal labor ni masa saya buat sebelum tu lagi bermula pada tahun 2004 kita dah sebut pasal labor ni kan ha, jadi daripada situ kita tulis dalam paper kadang-kadang dipanggil sebagai panel soal jawab TV3 kadang-kadang dipanggil juga uh, di interview dan sebagainya tapi dia tak, akan, tak menjadi dasar sampai sekarang okay? pasal ialah kita kan bukannya kan? Okay. sebab tu that's lah why kita nak kena tak tahulah Datuk Asri, uh, Datuk CEO memang dia tahu dia tahu bukan macam tiba-tiba dia nak habiskan dia Okay. So apa apa yang patut kita buat untuk untuk next 5 years dalam menggunakan pakai pekerja-pekerja tempatan Mesti ada strategi mana boleh biar macam itu je. Takkan nak biar akan bayar 140, 150 kepada bangla. Ha? Kerja kita pun boleh kalau bayar 150. Kalau betul-betul kita pun tak sure bangla tu. Ya. So, okay. cerita pasal pasal pekerja ni nak semangat sekarang kan sebab memang itu bidang yang kita buat. Betul, uh. Prof. Betul. <laughs> Sebabnya orang kata, satu dari segi uh, jadual kadang-kadang uh. lah, -kadang, so majority contractor yang kecil-kecil ni, uh. kata dia terikat dengan JKH. Kadang-kadang uh. harga ni, to be honest saya cakap, memang tak masuk akal langsung, uh, Prof. Yeah. Sebab kadang-kadang, yeah. sebab kita buat kerja tu sendiri. Kita suka mm. kalau macam saya sendiri dengan background QS, pernah uh, menjadi mm. Prof. ni student. Dan kita tahu <laughs> apa regulation-regulation kita. Kadang-kadang bila kita fight, eh hey, you client ke saya client ha, sebab kita hmm. kadang kadang bercakap uh, Orang kata fact fact orang kata fact punya benda kadang kadang dia orang tak nak terima i'm a client you you yeah. kena buat juga dia, dia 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 menggunakan satu kita panggil apa ya uh, the power hmm. power attorney yang dia ada untuk uh. untuk, untuk orang kata bukannya menekan korrektor tapi dia tak nak dengar kita punya pendapat yeah. uh, to be honest prof uh, saya selalu yeah. facing uh, problem ni dengan pegawai di kalangan wanita. Dia lelaki dia mesti ada consideration untuk mendengar pendapat. Cuba be honest bro. Lur lurus eh. Menteri kewangan uh. eh. Betul-betul. Okay. Uh, <laughs> okay. So that's why uh, suara ni uh, pasal uh, jadual akan ini harga disediakan oleh pihak JKR. Kan? Okay. Uh, basis tu. Basis tu macam mana. Kita tak tahu proses dia macam mana. Okay? Uh, dia kalau kita buat research, finding dia tu mesti ada metodologinya. Bisa ada datanya, bisa ada analisisnya. So, hasil yang daripada JKA itu, jadual kadar harga yang disediakan oleh itu, macam mana metodologinya kita pun tak tahu. Ada so, mungkin so, yang makan persen itu persen je. Kalau, hmm. secara general yang saya nampak, JKA uh, adalah sebagai guideline sebenarnya. Ya, yeah, betul. Dia, betul. Kalau dia letak JK contohlah JK 2021. Uh, tapi bila kita meletakkan uh, JKR sendiri menggunakan JKH tu sebagai itulah harga kita maksimum tak boleh pergi dah sedangkan hmm. macam last year dah bail R tiga kali naik bail R barang daripada seratus setengah dah jadi empat ratus itu hmm. itu berlaku yang saya pernah facing tu kan bila kita cakap oh itu bukan masalah saya ayat memang <laughs> statement saya tak ada, kita tak tahu so nak tak nak as a contractor kita kena uh, tanggung yeah. rugilah senang cerita itu agensi kerajaan eh agensi kerajaan yang menggunakan yeah, betul. lah kan agensi betul. lah tu uh -huh. betul betul biasa betul kalau JKS sendiri, mungkin dia ada justifikasi dia lah. Dia mungkin boleh tolerate. Agensi kerajaan yang non teknikal punya agensi. Eh? Ha, dia rely 100% kepada JKH sebagai panduan dia untuk beri harga. Memang matilah kontraktor. Betul. Kita saya memang tahu lah apa. Understand lah perkara-perkara macam ni. Okay? Tapi apa move kita tu sebenarnya? Okay? Apa move kita supaya nak pastikan bahawa ini sebagai guideline sahaja. Guideline. Bukannya ultimate Ah, bukannya final untuk di, untuk kita buat. Kerana kadar harga tu pun di, di prepare tahun 21. Kan? Bada, uh, dia uh, data itu mungkin pada tahun sebelum itu. Atau kan, kalau masa lepas Covid ni lagi lah. Saya tunggu lagi dah ada ke keluar yang terbaru selepas Covid ni jadualkan harga. Ada tak? Yang keluar tahun 2023 tak ada 2022 ke tak ada kan? Belum ada lagi. Belum ada kan? Yang belum latest ada. 2021 yeah, eh? Belum, belum lagi. Belum lagi tau. Ya yeah, belum lagi eh? Yang Lakers tahu berapa sekarang? 21. Yang 20, ya, saya nak 20 rasanya. Hmm, 20 ayo, 20 ayo, 20. Ayo. 20, saya 20. Sebelum covid. Jadual kedah sekali sebelum Covid. Nah, ya selepas Covid ni saya tak nampak lagi yang baru. Dan itulah harganya jauh berubah. Ya. Kita pun tak benar benar menjadi satu uh, semua orang faham eh, harga dah berubah sekarang ni. Jadi so, 100% drop. Tak... Mestilah 100% ya. harga. Hmm. Harga besi ha. pun dah terlalu banyak bro naik. Saya rasa yeah. 40% naik sekarang. Kalau so, dibandingkan 20, semen, 20 harga besar naik dua kali dah. Ya. Yeah. betul. Betul, setuju, setuju. betul, betul. Ya. harga semen tahun 2020 hmm. uh, RM18 lagi. Sekarang ni harga seming tahun 2020, 2023 dah jadi RM24 satu. Kan RM24 betul. Uh, <laughs> dah, melebihi, dah melebihi harga besar dah harga besar RM22. Betul. Kalau kalau kita buat bil arif tu berdasarkan pada harga terkini tu, harga konkrit dah mula melambung dah kan. Hmm. Aduh, hai, itulah itulah maknanya kontraktor uh, punya realiti itulah yang uh, zaman sekarang ni. So tak boleh lagi nak kena betul-betul kira tapi itulah uh, jadi siapa macam mana tu nak move tu. Yeah. Siapa yang boleh boleh bagi selanga dah oh. dalam konteks ah. ini lah sebenarnya kan harga, harga, material, lah. harga material yeah? harga material fluctuate every day harga material fluctuate every day oh kita <laughs> nak order Bug order pun tak boleh nak confirm because harga material kita beli in full load pun dia fluctuate kita tak huh? boleh dah lock bug order lagi dah i see uh. <coughs> wah so kita ingatkan kita boleh block dah beli in kan tak boleh juga kan tak boleh tak juga, boleh kan? Hmm. Memang memang ketara sangat perbezaan harga tu. Jadi hmm. bila kalau ada BQ pun doktor, even kita nak quote pun, kita nak estimate pun boleh dikatakan uh, setiap sebulan sekali pun kita rasa harga material tu tak boleh nak stagnan. Iyalah. It fluctuate, betul -betul. very very fluctuate, very fluctuate. Betul. -betul. Malah <laughs> kalau masuk tender Ha, of course masuk ten ni dalam masa dua bulan baru dapat finalize kan. Betul, yeah. betul. Ha, jadi dalam masa dua bulan tu dah berkali sila harga dah berubah. Betul, ha. betul. Aduh. Oh, cabaran tu, cabaran ni. Ha. So, so, satu aku tetap Melayu Johor lah nak kena, nak kena, nak kena, nak kena fikir sesuatu. <laughs> Biar satu aku tetap pusat. <laughs> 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 Kata. Okay. Okay. Ha. Okay. Jadi itulah apa, -apa kalau macam ni mesti somebody ada ada parti yang betul highlight lah memang semua faham memang semua faham cerita-cerita pasal -cerita naik harga naik harga kan right? tapi eh, sampai bila kan right? eh? kerajaan yang terutama yang non teknikal staff dia pun tak ada yang teknikal juga dia kata itu yang finalnya dia nak jadualkan -jadual dah harga itu yang menjadi bahaya tu Okay. hmm kita hmm. kita uh, prof sebagai yep. main con kita hmm. dah tight contract contract dengan uh, pemaju. Hmm. say so, kita sign letter what, maybe 18 bulan ataupun 15 hmm. bulan. Yep. So dia dah bagi uh, contract dah. Okay, ini contract amount. Fluctuate rate dia tak make consideration. Mm -hmm. So macam semen tu macam saya cakap lah harga dulu harga besar RM19. Mm -hmm. So since YTL monopoly the industry, dia naik sampai RM22. So retail price ada hardware jual sampai 23 ke 25 ringgit. Saya pun tak pasti macam mana government control. Sedangkan harga maksimum 22 ringgit. Ha, tapi retail jual sampai 23 ke 24 ringgit. Saya sendiri kena. Sedangkan saya beli 800 bag. Hmm. Hmm. Ah, pun tak boleh lawan juga. Tak ada apa So satu shortage of material. So supplier dia dia kata you nak you ambillah lah. Ah uh, mm -hmm. kita pun nak tak boleh kita terpaksa kita pula terikat dengan perjanjian kita kena siapkan projek on time. Ya ya ya. Ah jadi kat sana kita nak tengok untung ke nak tengok kita nak bayar denda. Ya. Ah uh, so, so that's the situation. Alright. So maknanya oh, situ pula kita kena fokus eh analisis kita eh betul okay, uh, okay. dengan denda eh sebab so, kat mana nak siap lambat ke ataupun uh. kita terpaksa lose some profit margin no yeah, choice yeah, yeah. Waduh. Eh. Ha, kita lambat projek, idling cost banyak. Jadi yeah, Betul. Supervisor uh. kena ha. kawal, utilities kena kawal. Hmm. Wastage hmm. lagi. Ya. Yeah. <laughs> Macam-macam. <laughs> so kena ada satu analisis yang jelas. Simulasi kan. Ya? Tempat simulasi pula di situ. Eh? Yeah. Betul. Eh. I, think, I think yeah. kalau kerajaan kena tengok balik lah. Prof. Dan ni. Yeah. So uh, industri. some parties monopoly the industry ya betul super protector konduktor ni lah because uh, yalah dia big big shot semua kan kita yang kecil-kecil kat bawah ni memang makan mak maksudnya kesan dia untuk semua kena sama sekali betul, Tapi ya, siapa ya. yang rugi banyak siapa yang rugi sikit betul betul betul, betul. Uh, uh. itu yang yang, yang, yang ramai tengoklah ya yeah, ya yeah, ya yeah. saya mengharapkan uh, waktu yang mungkin bajet tu yang ni lebih kepada strategi implementation lah detail mungkin tak ada dikeluarlah dalam dalam bajet tu tapi uh, sama hal ada apa macam tak jelas kat mana kita nak tengok tu kan mungkin nanti ada ulasan-ulasan daripada pihak SDB sendiri uh, master Builders dah nampak keluar pergi master Builders dia keluar satu pergi dah pasal concern dengan bajet yang ada ni tapi of course master Builders biasanya lebih kepada projek-projek projek mega lah ha, uh, jadi dia, dia nak teruskan itu dia punya banyak dia punya members kan ya yeah? Tapi yang kita kesan ni kontraktor-kontraktor yang ada 125 ribu ni. Eh, yang ada yang berdaftar dengan SDB masih lagi. Setiap bulan menaik-naik dia punya bilangan. tu. Betul. Kontaktor dah ramai dah apa? Ya, lah. ramai. Ha, jadi dia kena balance lah. Dia kena balance. That's yeah. high time juga untuk kita selitkan balik. Ha, uh, dia punya kontraktor ni. Bilangan kontraktor yang betul-betul competent. -betul uh, yang newcomer ni. Anak ha, kena check betul-betul dia punya ke kemampuan ha, bukan sekadar memenuhi syarat financial dan lah juga segajalah kan tapi itulah kita ni uh, susah juga nak cakap baik ya sebab ada orang kadang-kadang yang nak, yang nak jadi champion bukan nak champion macam mana supaya nampak supaya nampak ada move lah kat situ kan ya ha -ha. yang, <laughs> yang untuk konsesi ya betul konsesi yang untung ya dia dapat dapat harga besar bagi kat kontraktor dia pula ya tak pasal-pasal dapat punya punya projek. Eh, kalau dibagi terus pada kontraktor kan senang. ujung-ujung ujung-ujung <laughs> ujug kontraktor tak mampu lah habis kontraktor pula kan. Orang eh, tengah, orang tengah buat duit prof. Orang tengah yang buat duit kan. Hmm. Okey, tak apa nanti nanti uh, bagus jugalah macam ini. Saya pun ada idea juga sikit-sikit ni guys. Kan? So kita ialah kita hanya boleh menulis sajalah. Menulis, menyarankan dalam platform platform tertentu. Ha, tapi uh, tak ke mana jugalah kita nampak. Ah uh, sebenarnya uh, sebab tak ada orang yang dalam mata yang boleh yang boleh memahami. kadang-kadang proses ini pun di dengan Kementerian Kewangan bawah itu sendiri. Ya. Yeah. Ah uh, membarua uh, uh, betul uh, banyak juga macam-macam sekarang ni. Uh, uh, kalau kalau uh, macam birokrasi yang macam dihalat oleh Allah, Allah ni, uh, kalaulah akhirnya projek ada, tak apa. <laughs> Sebab itulah juga ada projek lah punya susah kan. Projek kurang, harga barang mahal. So CIDB nampak dah kena mainkan peranan yang lebih serius lah. Tak boleh normal lah. Okay, kalau orang sekarang cerita sekarang ni, uh, semua, semua nak kena dah di luar daripada kebiasaan. Uh, semua pun nak kena di luar daripada kebiasaan juga rule of CIDB atau badan-badan yang lain kalau kita tak CIDB saja kementerian pun nak kena nak kena keluar daripada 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 kebiasaan juga. Ha, jangan bila tang kerja ni aku kena keluar lain. Tapi bila buat polisi pun nak kena lain, ada kelainan dia juga. Kalau tidak nanti tak tak match. Dia mismatch nanti sebagainya. Right? So, okay. Right, yeah. So okey alright. So projek pun dah kurang. Sabah Sarawak projek di handle sendiri dah sekarang ni orang oh, KL dah tak boleh buat projek Sabah Sarawak dah definitely kontraktor dekat Sabah Sarawak dia ada cukup saya banyak terlibat dengan pembangunan usahawan kontraktor di Sarawak ha, dah lama dah sejak tahun 2002 lagi sampai sekarang isi tak ada lagi jadual dia tu kan ha, memang kontraktor dia dah ramai sekarang ni ha, kontraktor saya rasa kalau bagi duit pada dia memang kontraktor sana lah cuma tak kisah kontraktor mana-mana satu perkara yang penting sekali ha, macam mana nak monitor kan so supaya supaya tidak ada leaking lah apa dari segi bajet-bajet perkara itu je sebenarnya. Baik. Right. Okey, banyak input-input juga kita dapat ni kan. So okey. Uh, kemudian ini dia berkata tadi resources tadi resources uh, material labor bawa uh, supervision uh, yang kita cerita di pasal macam nak pasti dia kompeten ataupun tidak. Kerana dia ni orang yang paling rapat dengan projek berkenaan. Dan kita pun nak ada siapa. Siapa staff kita yang paling rapat dengan projek. Yang boleh monitor yang boleh uh, kita tanya aja dia tahu lah dia tahu lah malahnya kan so yang boleh rekodkan kan betul-betul kasih kepala dia dia boleh rekodkan so high time juga kita kena ada satu sistem juga untuk kontaktor uh, level mana pun jangan bila sistem yang besar yang so, advance sikit besar-besar kontaktor kecil-kecil pun dia kena ada sistem juga tak boleh buat secara macam biasa lagi but kita nak kena provide the system dengan kata lain CIDB lah kan. CIDB lah nak kena fikir dengan geran yang dia ada sebagainya. Kamu dengan sistem yang mudah untuk rakan-rakan kontrol terjiwa gitu. Yang majoriti mereka-mereka ni kadang-kadang mungkin awak lama-lama. Eh? Supaya dia boleh adapt dengan sistem yang ada. Bukan nak cari buat sistem sendiri. Ah, supaya nak cepat perkara-perkara begini. Okay? Eh? So, even sekarang ni kita boleh kalau cerita pasal CPM pun. Ha, ah, among kontraktor yang berbawah ni pun. Ah, dia rasa macam tidak ada keperluan. Yang buat projek kejap, sekejap kan seminggu, dua minggu, macam macam lain. Sedangkan planning tu, bukan masalah CPM tu. Masalah planning, planning tu. Rancangan kerja tu nak kena ada. Kalau tidak ada berlaku ad hoc punya decision. kalau ia ad hoc emergency punya decision, memang dia akan menjadi macam merbah sikit lah kan. So, uh, supervisor, side clerk, side clerk ni boleh buat government lah. jadi ni perkara-perkara yang mesti ditengok punya kompetensinya kan okay. dan kita ini sebagai peluang peluang pekerjaan kalau kita ada kalau ada kita latih bila-bila kita bekerja uh, di, di apa di institusi latihan kemahiran awam tadi tu dia tak nak jadi kontraktor dia nak bekerja so mereka lah mungkin jadi site supervisor yang bagus sepatutnya tapi ditrain train lagilah ditrain train lagi kita jangan tengok okay, rekod bagus ramai kita yang melahirkan melatih pekerja-pekerja tempatan tapi akhirnya tidak ada di pasaran. Akhirnya kita kata budak kita ni tak nak suka 3D lah. Projek ni dirty, difficult dangerous. tak boleh tu. Uh, tu nak kena ada. Apa jaminan untuk masa depan mereka sebagai rakyat Malaysia jika mereka join dalam industri ni. Uh, itu mesti CIDB mesti come up dengan satu proposal yang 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 clear je lah, simple uh, tak apa. dan juga masuklah uh, dalam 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 pelaksanaan polisi berkenaan. Kalau tidak nanti uh, cakap benda yang atas-atas sajalah. -atas kan? Okay. Ha, kita cerita pasal pekerja. Geran sana, geran sini. Tapi akhirnya nanti uh, bila masalah dekat, dekat level apa, uh, di pekerja. Uh, tak cukup. Ada mahal. Kan? Okay. Sedangkan itu merupakan dia punya key player dalam dalam construction. Ha, uh, kita boleh cakap pasal IBS. Kita kuatkan itu. Tapi adakah dia meliputi semua grade of contractors? Benefitnya. Kan? Mungkin IBS perlu untuk projek macam tertentu. Untuk level-level tertentu. Tapi kalau talking about G1, G2 ni, yang buat rumah, rumah PAR, rumah PRT ni, kan? so mungkin Designnya desainnya pun bukannya IBS punya friendly. So dia balik pada asal sebagainya. Okay. Okay. So uh, sebanyak perkara dalam sektor pembinaan ni yang kita yang perlu settle rupanya banyak lagi sebenarnya daripada benda kecil sampai benda yang serius Ha, jadi kita cerita benda besar-besar, benda yang basic pun tak ada lagi. Tapi dalam masa yang sama, kita melatih pekerja-pekerja negara orang. Orang Indonesia balik negara dia, buat LRT negara dia, bina landa sakit api, hasil daripada pengalaman-pengalaman dapat daripada negara kita. Free punya uh, uh, training. Ha, kita bagi CJ lagi pada mereka. Bayar gaji lagi. Ha, dan dia bawa kemarin nanti balik ke negara dia. Sebab so, kita nampak sekarang ni mereka kurang berada di Malaysia sekarang ni yang dia rasa dapat gaji yang setimpal sekiranya mereka berada di negara dia sendiri. Ini satu kerugian lah kepada negara. <tuh> kita banyak kan. Eh? Kalau ikut rekod, <tuh> kalau ikut rekod yang saya ya, lama dulu lah, kita ada uh, uh, sekitar uh, 200. Kalau campur diak marah lah. Kita ada diak marah 200 pusat latihan yang menawarkan khusus kuah punya satu yang berkaitan dengan sektor pembinaan. Kan? Uh, walaupun bilangan yang ikuti latihan itu agak kurang, ikut sektor, mengikut pusat. Uh, tapi ada program tu ada. Kalau tak ada peserta, kita dah rugi. Uh, sebab cikgu ada, tempat ada, alat ada, tak dipakai. Contohnya, yeah. uh, so tidak ada lah. Kalau dulu zaman-zaman saya buat research dulu, tahun awal tahun 2000, uh, kalau di Johor ni, kita ada ABM lah. Uh, tapi Ah, berapa ramai yang masuk dalam ah, waktu waktu ialah ah, waktu pembangunan dekat uh, ah, apa Iskandar punya development kan kita tak ada kan. tak ada tak ada tak ada yang tidak ada laluan yang serius untuk untuk bilia-bilia kita. Right. Okay Okey, apa nak buat kan apa lah tak itulah kita boleh buat within kita punya capability kita hanya boleh bercerita bukan perkara yang beyond kita punya capability kan itu saja yang yang boleh. macam ini, ada sejenis semua ni, brick layer, plasterer, konkreter. Tapi adakah mereka ni ada di pasaran? Kalau jumpa 10 orang labor dekat site, Hali kita nak jumpa seorang yang ada sijil daripada pusat-pusat latihan. Okay? Kalau tidak apa guna kita latih mereka-mereka ni. Ha, that's why kita tak boleh salahkan mereka juga. Ha, tapi kita kena bagi laluan. Sebab tu saya percaya ha, dalam apa-apa program kita kena ada kena ada ke, kita kena bina kecenderungan lebih awal. Dari sebab bila cakap pasal TVAC, kecenderungan lebih awal, K pertama. Bina kemahiran, which is kita dah ada kemahiran. Dan yang ketiga tu K ialah kerjaya. Kerjaya mereka Ha, kalau tanya dia ke, pergi ke ABS, lepas ni nak jadi apa? jadi kontaktor, jadi penyelia, ha, jadi apa? So dia kena ada lah, kita kena siapkan. Mula-mula mungkin sebagai skill worker. Lama-lama mungkin jadi site supervisor. Lama-lama lagi mungkin jadi senior site supervisor mungkin okay, assistant site manager, jadi site manager, senior site manager. Ha, mungkin after 15 years, 20 years, dia boleh jadi project manager juga. Lambat sedikit daripada orang kawan-kawan dia dulu, tapi dia akhirnya berjumpa ha, di medan yang sama ha, satu hari nanti. Tapi tak ada perkara begitu. Skim, belum cerita skim gaji untuk mereka-mereka ni lah. Ha, sebab tu kita, kita kan treat equally kan. Orang kita, orang luar, sama. Bahkan kita lebih kepada kepada orang luar dalam konteks pengambilan pekerja mereka. Right? So, uh, uh, Kementerian Semua Manusia yang sekarang sebagai peneraju TV yang lain ini sebagai pelaksana saja. Uh, perlu fikir secara serius. CIDB pun nak kena fikir kerana dia berkaitan secara langsung dengan pembinaan. Tak ada pekerja, tak akan jadi development. Uh, tak akan menjadi apa-apa. Jadi, uh, uh, fikir secara seriuslah semua. Yang banyak nak kena overhaul lah banyak nak kena overhaul kita punya sektor yang yang bertanggungjawab ni uh, supaya dapat di re reshape balik uh, rethink balik reengineer balik dari segi pelaksanaan pelaksanaan mereka ni tapi itu kita cakap je lah kan kita cakap oh sama dengan kita cakap kan uh, itu concern kita tu uh, concern kita tu pasal kita dah ada pusat-pusat latihan nah, kita boleh upgrade giat-giat marah tu. ambil anak-anak kita yang mungkin tertinggal tinggal sikit-sikit akademik bagi dia vision Ha, bagi dia kerja. Macam MYEP ni. Eh, ini dah mula. Ini dah lambat sebenarnya ni. Waktu-waktu dia join. Giat marah dah ada dah. Tak sebenarnya MRT. Marah sendiri pun boleh ada. My, my, e YEP dia Mara sendiri. Marah yang itu pun sendiri. Projek-projek marah. Serah pada giat marah semua. Projek marah. Yang belia-belia giat marah semua. Kita boleh jadikan polisi. Semua ini kita punya kontrol. Tapi tak berlaku. Bukan-bukan boleh. Kan? Okay. Tak mustahil juga. Projek-projek marah sendiri pun dia ambil oleh kontraktor ada pekerja-pekerjanya Tiada satu pun daripada bila-bila yang dilatih oleh giat marah kita rugilah kita latih kita tak pakai dia rugi yeah. so last kali alasan kita budak kita malas budak kita uh, tak tahan lasak yang okay, tak boleh kerja itu so, itu memang uh, common yang kita yang kita dengar so akhirnya nah yang dari kita yang kita yang rugi negara lah duit mengalir keluar 5 bilion total duit negara mengalir keluar sebelum covid ni cerita sebelum covid datang sebab covid ni saya tak saya tak ada lebih kurang ini kita boleh dekat bank negara 30 bilion setahun mengalir keluar ha, dalam uh, uh, kesan daripada kita menggunakan pekerja-pekerja asing 30 bilion setahun cuma sekarang ni bilion-bilion ni mungkin nampak common sikit dulu bilion ni nampak besar bilion ni nampak sikit sekarang ni bilion dah main-main bilion kan yeah, bilion-bilion 388.1 bilion bajet bajet yang dibentang oleh Prime Minister yang lepas kan. Ha? So uh, Johor tak tahu dapat banyak mana. Eh. Ha? Uh, Johor sendiri pun ada hasil dia juga. Yeah. So kita pun ada pembangunan kita. Kat, kat mana kita guna pakai bila-bila di negeri Johor ni. Kan. Right? Ha, kalau cek uh, bila Sultan Iskandar uh, satu artikel-artikel tu dia ada, dia ada ambil satu artikel saya yang dekat berita harian masuk dalam tu. Belia negeri Johor patut ambil peluang. Memang belia negeri Johor patut ambil peluang. Tapi peluang tu di sini oleh siapa? Siapa yang sediakan peluang berkenaan? That's why kita tak boleh nak biarkan mereka datang. Tapi proaktif tu maknanya nak kena bagi laluan. Right? Orang kita ni memang tak cukup. Dengan kita beritahu saja. Kena guide dia. Kalau boleh tarik tangan dia. Join lah barulah. Pek awal. Lah. Sehingga dia akan menjadi satu perkara yang uh, biasa pada generasi-generasi kemudian. Alright. Okay. Dari segi management uh, dalam dalam construction ini, ini semua buat, semua buat mereka yang penting ni. Ada pada skill worker yang tadi ni, aku boleh pakai site supervisor, site clerk, site manager dan juga project manager. Eh? Okay. jadi mungkin okay yang di sini dia akan jadi project manager. Tahu so, nanti. Semua yang terlibat dekat site ni. Cuma project manager ni dia banyak projek lain, okay, dia datang dapat report ni. Site manager memang close ke situ. site manager. So kita bagilah okay, career path pada mereka ni. So, you nak jadi site supervisor, dia kena belajar ni sikit. Site supervisor, after some time, you belajar, you kena ambil ni, you boleh jadi site manager. Site supervisor ke site manager. Ha, kemudian tu sampai akhirnya project manager. Ha, jadi, bila sampai, sampai jadi project manager, mungkin gaji dia ha, something lah. Abang dengan kawan-kawan kita yang masuk universiti. Ha, tak jauh bezanya. Ha, kerana sepatutnya itulah tangga gaji yang sepatutnya tak sepatutnya tak ada beza ha, tangga gaji ni sepatutnya bukan based on qualification semata-mata Kan? Tangga gaji ni based on nature of work. Nature work. Gaji mungkin sama, nature yang berbeza. Kan? Yang ni ada degree kerja kat sini. Kan? Uh, tapi level. Kalau yang ni pula kerja uh, uh, mungkin tinggal panas. Tapi gaji dia sama. Pasal keperluan di luar sana menuntut mereka membayar dengan harga yang sama. Beli apa sekalipun. Kan? Uh, sebab lah kita ada gaji gap antara satu level tu uh, tidak jauh. Okay, jauh dah pergi tu kan. Okay? Jauh sikit kita pergi tu. Tapi dia kaitan dengan side. So, kalau tidak, kan? kalau tidak bergaji yang memperlansangkan, siapa nak kerja dengan kita? Kalau tak ada orang nak kerja, macam mana perjalanan jalan Kan? Okay. Ha, itu dia kaitan. Mana dia ada dia, dia ada uh, rantaian itu. Rantaian. So, pada saya penting sangat polisi, uh, polisi mengutamakan pekerja tempatan, mengutamakan kuantiti yang mengambil pekerja tempatan, kan? Okay? Bahkan, mungkin projek yang berterusan pun. Selagilah Ha, dia pakai pekerja tempatan. Ha, jadi biar orang lain yang ambil pekerja luar ni ha, nanti ha, beralih kepada pekerja tempatan. Biar tak cukup orang dekat Giamara Mara, dekat IBM. Biar menunggu-nunggu mereka nak ambil. Tapi pada ke awal mungkin setahun dua tahun pertama mungkin suffer sikit Sebab lah. Sampai because dia nak biasakan. Sampai generasi tu nampak wah ada ruang, ada peluang dekat, dekat industri pembinaan ini. Orang dia akan join, dia akan join. Dia tak boleh install, dia bukannya buat hari ni. Besok tu dapat. Ya. Paling tidak cycle dia mungkin 4 tahun. Dia kena sabar. Pada masa itu gabun nak kena nak kena inject, nak kena inject uh, budget kan uh, untuk cover punya cost. Uh, tak payah buat pusat latihan banyak-banyak. Pusat latihan ni cost action ni pergi dekat site je. Ya, nah, bagi briefing dalam masa seminggu in bagi pada kontraktor. Nah, baik. Nah, buat kerja. Nah, macam Kobena dulu zaman-zaman zaman-zaman dulu-dulu. Eh. Zaman yang buat UTM kat Skudai ni. Itu semua ada orang lain buat semua lokal buka loka, kampus UTM fasa pertama ha, itu bawa aku bina ha, kontrak luar tapi pekerja dalam kerana ada ada dasar ada syarat ha, dulu ha, sekarang ni tak menjadi begitu habis kau bina habislah lah. so, so yang itu dia, dia yang dikrit oleh pada waktu itulah projek mega projek besar lah kampus UTM dulu kan ha, itu memang saranan uh, uh, almarhum uh, Ainuddin Ainudin sendiri pun Yeah. Okay. Okay. So dia nak benteng orang tempatan yang buat ni. So, Sebenarnya ada orang yang champion dalam macam ni ni. Yang ada berpengaruh. Kita champion bercakap, ada pengaruh tak guna juga. Yeah. Okay. Dia pengaruh dia, dampak. Okay. Ada baik dari satu segi, mungkin ada kekurangan sikit. Tapi kita boleh eh, komplimen each other kan. Okay. Alright, ok. Berapa sekarang? Dua oh. Wah, kita tak ajar ni ni, kita petang ni juga lah. So, kita um, ini dah okay. Kita dah habis kamu kat sini. Ini dah settle. Kita dah settle sini. Kita dah settle. Ini tutup balik. Ini tutup. Okay. Uh, kat saja ni kita tak sentuh lah. Kat kita tak sentuh. Ha, process saja proses ni kita buat. Uh, kita pergi pada construction saja team. Uh, kemudian petang ni ni yang saya nak fokus. Ialah yang ni nak fokus ni. Ha, uh, uh, projek, projek planning. Controlling ni. Ha, kejap saya stop share yang ni. Saya cuba share yang ha, ini. kita cuba nak Petani just basic lah pengiraan sikit. Orang ada orang-orang yang ada ada degree mungkin nak kacang lah ni. Yeah. So, konsep saja pengiraan uh, just basic dia punya uh, simple CPM belajar dalam masa satu jam. Uh, satu jam. Nah, tapi uh, inilah maknanya kita bagi dia punya time frame kita tulis ada punya elemen-elemen harga ni ni semua dami semua ni kita mock up ha? dami semua dia punya figure ni cuma nak tunjukkan cara pengiraan akhirnya kita akan dapat dia punya dia punya peratus kemajuan kerja ni ha. kat sinilah kita akan dapat lepas tu nanti bila projek kecil kita buat projek besar kita buat kita buat lagi kita improve yang bertukar yang ni tak berubah banyak harga berubah mengikut projek time frame duration berubah ha? accordingly Eh, ya, jadi lama-lama dia akan biasa, biasa, biasa sebagainya. Jadi kita pun nampak boleh detect. Dari sini sini nanti kita boleh eh, dapat dia punya kira Mana yang dah siap, uh, ni checklist. Uh, ni checklist kita daripada detail, daripada orang sampai Nak tunjuk yang mana dah siap ni. Contoh sekejap eh. Okay, stop sharing sekejap. Hmm. So, banyak perkara obvious business orang nak ceritakan tapi uh, dia dia masa satu tak ada satu lagi ialah bila saya pun tak tak expect juga ramai juga ni kan nah, tapi bila ramai ni kita ambil lah okey okay. nanti kita share lah kalau macam ni memberi motivasi kepada saya lah untuk terus berkongsi uh, mungkin setiap minggu sekali ke kita setiap hari set, set, kita berkongsi uh, kita ingatkan kadang-kadang Ya, ya tak saya personally saya beritahu kita pun macam uh, kalah segan tak cakap tak segan ya, kita kadang-kadang macam eh, ada nak dengar kita ni tak ada pengalaman kan Ada ha, pasal ada timbul kan sebelum-sebelum ada juga kan ha, jadi kita pun maknanya sharing ni dia kena berterusan lah. forget about other people cakap apa pun kita share tapi nak dengar dengar sampai tak dengar tak apa kita dengar ramai orang kan ramai orang kita tak expect 100 orang 1000 orang macam orang ikut seseminar Dato' Azizan Osman, Dr. Azza Osman tu uh, ingat tak ya? Kita mungkin 20 orang macam ni pun dah cukup bagus dah. Share lama-lama tu dia akan berkembang. Sama ada kita nak dapat ilmu baru, sama ada kita nak refresh balik kita punya knowledge sedia ada, sama ada kita dapat peluang untuk berkongsi balik apa pengalaman-pengalaman kesediaan kita dengan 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 rakan-rakan kita dalam ni. Kan? Jadi dia akan beri input lebih lah kepada yang memang ada yang register untuk diploma profesional ni lah. Kan? Dan mungkin ada juga yang berminat untuk join ah ha, program-program ni program, -program ni masih lagi masih lagi awal. Ha, awal ni baru modul yang pertama, efek kita ada satu sesi khusus lagi dengan mereka-mereka ni untuk uh, finalize kan uh, assessment -nya, assignment sebagainya lah kan. So mungkin boleh boleh. Ya ni program-program ni di sekarang ni di handle oleh oleh cendabindar. Kan. Tapi boleh saya saya boleh boleh linkkan dengan dengan minda lah pada mana -mana, mana mana yang yang nak. Asalnya program ni sebenarnya untuk maklumat kan kita sebenarnya bincang dengan persatuan kontraktor Melayu Bersatu Johor kan ya program diploma profesional bina ni graduan ni pun ada dalam ni juga kan ya, tuan haji dan nuri kita tu ya itu produk kita tu ha ya, dulu-dulu kan? kita bincang bersama dengan dengan dengan, dengan persatuan Melayu Bersatu Johor berkembang dengan program ini untuk rakan-rakan kontraktor ha supaya mereka ni ada knowledge yang structured dalam mereka dah ada SPA dan uh, uh, menggunakan istilah-istilah yang benar seperti apa yang ada dalam dokumen okay. Dulu seronoklah ramai-ramai orang Ujung-ujung uh, tu kita pergi uh, Tuan Haji Danuri ada sini lagi ke? Ada, ada, ada kan? Okay. Dalam ni lagi ke? Uh, so kita pergi, kita lagi melancong uh, Kita pergi melancong lah Bila dah habis belajar tu kan okay? Di negara-negara yang terdekat lah Seronok kan yeah. Okay Nanti kita belajar tau Nanti kita belajar nanti Macam mana kan eh? <laughs> So special special kita boleh bagi tu. Okey, kita boleh share nanti. Tak ada no problem. Nah. Ha. boleh jumpa lah kat sini juga kan kita. So okey kita break dah sekejap, kita break kan kita break. Uh, saya kebetulan tengah hari ni ada ada bawah kaliah saya ni dia nak pergi haji, dia buat jamuan sikit Ustaz Nasri. Ha, jadi nak kena kejar sekejap. Ha, jadi pukul 2 ah ha, pukul, 2 pukul 2 lah kita masuk balik. Ha, nanti saya akan fokus kepada work, -work program tu. Ha, simple CPM Kita belajar CPM One hour Belajar CPM Takkan mana kita boleh faham One hour lah Sampai petang lah Sampai habis Kalau faham awal Habislah kita Kan ha, Lepas tu ya, Kalau Kalau uh, Tak faham Kita cuba faham kan Tapi insya Allah mudah je ha, Jangan fikir CPM ni CPM ni selain salah satu kaedah Saya panggil Critical Path Method Tapi semua orang panggil CPM Actually kita pakai baca. Kan Itu antara tools Macam mana untuk monitor project nah, Provided kita, kita ada detail komponen uh, kos untuk setiap komponen kita nak kena ada eh okay. ha, kemudian uh, uh, kita ada dia punya duration tadi tu ha, duration tu dia subjektif lah to project uh, ha, so bila dapat yang tu kita boleh buat pengiraan jadi bukannya untuk projek besar-besar semua tak payah kan okay. so, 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 simple uh, bus stop pun kita boleh tapi yang penting planning mesti ada dalam dalam kita punya kita punya SOP lah bila kita nak laksanakan, laksanakan projek right so okey kita boleh kita rehat dulu setakat ni ya yeah. okey uh, okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita mula sesi petang ni tengah hari sesi mencabar sikit tapi kita buat kerja-kerja pengiraan sedikit just tunjukkan ha, uh, mana yang boleh faham kalau kita tak uh, kalau ini pun kita akan ulang lagi sekali nanti kemudian uh, tapi nak tunjukkan bahawa bila cerita pasal uh, pengurusan tapak ni, dia bukannya boleh pergi macam gitu je. Senyum-senyum pergi tengok, okey bos, tengok okey dah buat dah betul, okey. Jadi, kita kena ada satu tool, satu indicator, uh, tahap mana kerja okay, tu berjalan. dibandingkan dengan perancangan asal, perancangan yang sebenar. Kalau tak, kita rasa show semua okey je. Sampai-sampai bila dah hujung-hujung, sepatutnya dah siap, berapa persen, kita tak siap-siap lagi. Akhirnya kita dapat detect delay tu dah hujung lah. Dah hujung lah dekat, dah dekat nak kena penalty lah. Ha, barulah kita boleh detect dia punya delay tu. Ha, jadi sepatutnya dia ada recovery plan. Ha, daripada awal lagi, separuh dah 50% progress tu, kita dah boleh nampak hala tuju projek kita seterusnya. Maknanya ke mana sama ada delay ataupun head of schedule, apakah recovery plan yang patut kita buat. Jadi kita kena ada satu, ada satu jadual. Jadual berkenaan Sebenarnya lagi detail lagi bagus. Ha, tapi kalau lagi detail, oleh kerana jadual ni mesti ada satu common understanding ha, daripada semua pihak. Jadi biarlah make it simple, clear and dia semua faham progressnya. Ha, jadi taklah yang ni detail, item yang ni kurang. Ha, jadi kita standardizekan perkara-perkara begitulah. Ha, kerana ha, perancangan kerja ini ha, sebenarnya boleh kita katakan sebagai Uh, input daripada semua semua uh, sum, semua stakeholders lah dalam menjayakan projek ini. Baik. Right. Hmm. Okey. Ha. Uh, tadi kita sampai ke proses a uh, team uh, okey saya masuk team sikit. Team belum dah belum masuk lagi kan? Uh, team belum belum lagi prof. Belum lagi. Baik. So team ni simple lah dia client, ada consultant, ada contractors. Ha, nah, itu je sebenarnya. Kan right. client ni pula dia ada government ada juga private masing-masing ada di punya uh, regulatory body masing-masing uh, ada SOP masing-masing yang perlu kita follow right. government lain, private lain apalagi kalau dalam borang kontrak uh, kalau government dia pakai PWD PWD 203 ke 203A kalau private dia pakai uh, apa uh, lembaga arkitek Malaysia punya formal kontrak uh, jadi lagi detail uh, lagi detail dan lagi uh, banyak perkara yang perlu kita aware Tapi close ni application yang hampir sama. Hampir sama. Kalau dari segi projek mah, dari segi um, SO, kalau government, dia engineer SO nya. Kalau private, SO nya arkitek. jadi arkitek powerful lah dekat projek-projek swasta. engineer pula dekat projek-projek government. Yang lain-lain tu just follow je. Uh, dia tidak ada authority untuk mengarah apa semua tak ada. Ha, kecuali diberi tanggungjawab ha, bagi pihak. Ha, itu boleh. Tapi disebutkan secara jelas lah, kat situ. right. klien. So developer pun part of client juga sebenarnya. Ha, developer. Ha, cuma dia consider sebagai private dia ha, ha, private. Okay, government ni semua kementerian. Itu yang tadi dia sebut pasal jadual wakil kadang harga. Kadang-kadang uh, tak pernah tak daripada uh, sekarang ini. Uh, ada setengah-setengah agensi um, Merasakan bahawa Kena follow Jadual kadar harga Which is not Quite right lah Kan Kita tak boleh paksa Orang nak follow rate tu Ini company kompil kontraktor ni Dia lebih pada Lump stop project Figure berkenaan uh, Jadi Macam mana dia Arrest to that particular figure kontraktor sendiri lah Yang justify uh, Tak boleh wajibkan Dia pakai ini Pakai tak boleh uh, Sebenarnya tak boleh Sebenarnya <tuh> Okay So, konsultan pula, konsultan dia ada arkitek, engineer lah. dan juga QS. Ha, jadi, dalam dalam pengusaha tapak, ha, biasanya kalau projek gaumah ni, engineer very powerful. Ha, arkitek lebih pada explanation sajalah lah. And dan juga QS ni bekerja dengan kedua-dua yang di atas tu. Ha, dia, yang penting dia boleh verify. So, call uh, BO dan sebagainya tu dia, kena, dia boleh verify. Kadang-kadang pelancaran kerja ni Masa kita Masa kita plan awal tu Kita tak nampak masalah apa-apa Kan -apa eh, tak nampak ha. So Kadang-kadang ada uh, Budget pun tidak banyak eh, tidak banyak. Ya. Bila dah laksanakan projek Barulah kita nampak Barulah kita nampak masalahnya Rupanya every uh, Hour tu ada je masalah-masalah yang timbul eh? Kalau tak nampak tenang ya. Kalau tak nampak tenang Okey, uh, arkitek, uh, di bawah konstruktor ada arkitek, engineer, uh, or quantity surveyors. Yang ni saya just senaraikan yang utama sahaja. Uh, kita tak senarai lagi buat engineering, ada apa, apa apa lagi, uh, um, uh, apa nama ni, uh, apa saya nak cakap tadi, tiba-tiba hilang. Okay. Uh, uh, mana kalau arkitek, dia dia ada spesifik untuk kerja-kerja, kerja-kerja building tapi di bawah arkitek ni juga uh, ada uh, building dan juga kejadian landscaping uh, landscaping, landscaping maknanya itu part bawah arkitek lah. okay. kecuali kalau projek landscape betul uh, dia kena ada large landscape arkitek uh, kalau tidak kadang-kadang dia absorb dalam arkitek je sebab, sebab sangat minimum kan dia punya ni kecuali kalau macam ada theme park uh, satu taman yang besar ada boleh buat kerja-kerja uh, apa ni uh, yang yang fizikalnya kuat besar sebagainya kan okay. um, engineer Walaupun banyak engineer ni cuma yang utamanya untuk normal punya projek ni ialah kerja-kerja kerja-kerja civil -kerja uh, dan juga sacha kemudian mechanical electrical okay. okay. kita tak nak pergi detail lah itu kan. Pasal nak tengok dia punya role scope dia tu macam mana tapi kita kalau sebagai pengurus tapak so kita nak kena kenal mereka-mereka ni lah. Dan pada masa yang sama kita cuba menghayati peranan mereka ni. Masa hmm. kita di QS ni, kadang-kadang nampak macam orang tengah je sebenarnya. Baik. Hey, uh, cuma tugas itu ah uh, apa dalam bentuk macam apa eh uh, prepare bill. Uh, jadi itu peranan orang tengah semua tu. Kan. Kalau bill tak lengkap Uh, memang QS yang kena kan. Right? Hmm. Uh, tapi kalau engineer sibu yang lengkap, uh, arkitek tak lengkap dengan drawing dan sebagainya, kan? Right? Sepatutnya dia responsiblelah patutnya. Uh. So QS tak boleh ambil alih tugas mereka, kan? Right? Okey. Uh, kemudian ini ialah QS. Uh, sorry engineer, engineer and sibu structure, and mechanical, hmm. uh, kalau arkitek building and landscaping US, ha, ini ni lima dulu lah QS saya tak nak cerita detail QS ni pasal kita bukan nak belajar professional practice ha, so QS ni lebih kepada untuk pantau bila pantau projek-projek tu dia ada apa ada gelaran ni lah kalau di luar negara ni negara selain daripada Commonwealth ha? peranan dia mungkin daripada banyak-banyak dia boleh samaraikan jadi uh, cost engineer uh, cost consultant construction economic itu antara perkara, -perkara yang uh, apa yang perlu kita ketahui dia punya dia punya dia punya, punya peranan-peranannya okay. okay. so apa itu cost engineer cost consultant cost economic dan juga cost managers right uh, jadi dia dari segi istilahnya uh, tidaklah beza uh, cuma kadang-kadang dia pecahkan mengikut function mengikut profession right? Hmm. Okay okey yang cost engineer ha, dia lebih kepada uh, detailing projek-projek uh, mekanikal projek-projek swasta projek-projek infrastructure ha, Dia banyak pakai cost engineer ni walaupun lah kalau nak pakai di di apa apa ni untuk apa-apa uh, yang uh, apa lah saya cakap tadi kan maknanya Kos ini dia pakai untuk projek-projek swasta. ah, tapi tak salah untuk dia pakai di projek-projek government sekalipun. Kan? Tak cuma di bawah QS ini, dia ada board dia. Dia ada lembaga dia. Board of Quantity Surveyors. Jadi semua register QS, certified apa consultant QS nak kena daftar. daftar Bagi dia dulu lah kan. So, kalau kos consultant ni, dia just consult. Dia boleh ambil peranan quantity surveyor juga cuma non commonwealth country disebut cost consultant. Disebut juga construction economics. Ah, disebut juga uh, cost manager mungkin. Ah satu lagi lecture ni yang kita lupa ah peranan dia segi kontrak. Ya, dari kontraklah. Ah kontrak, lah. kontrak dia, dia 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 lebih halus. untuk protect dirilah daripada daripada perkara, -perkara daripada Argument-argument dan sebagainya. Ini role. Kalau duties ni, CI ni, sebanyak pre-contact, post-contact, balik macam yang start tadi lah. Okey. So, alright. Okay. So, contractor pula. Contractor ni quite, quite complicated. And dia ada main-con. Dia ada sub-con. Kemudian dia ada pula, dia punya... Uh, apa? Uh, Allah Akbar dah uh, tengah tengah dia slow sikit kan. Okay? <laughs> apa tu dia? Uh, uh, kontraktor, uh, dia ada main call, ada, ada sub, ada kontraktor uh, uh, specialist kan. Untuk kerja kerja yang special, yang melibatkan PC sum. Kan? Uh, mechanical works, electrical, uh, aircon, uh, dia masuk bawah Uh, bawah apa nama ni uh, sistem tadi tu kan. Okay? Okey, saya ingat yang ni okey, yang ni like uh, mm -hmm. uh, dalam pengurusan uh, pengurusan projek ni ah uh, sekejap saya tengok siapa dah masuk dalam main okey baik apa pun baru masuk eh uh. okay. Untuk yang baru join batang nanti, kita dah cover banyak topik kat atas tadi tu. part daripada general issue side, construction process, construction team. yang kita nak masuk sekarang ni, dia punya project management triangle. Kan? Okay. Uh, not, itu cost, quality dan juga time. Kita fokus detail sikit sebelum kita buat kerja-kerja pengiraan untuk tentukan peratus kemajuan kerja. Okay. So, uh, oh no. contractor dah kawal tadi, kontraktor main call, uh, sub call, contractor specialist. Uh, lepas tu, uh, saya ingat itu yang utama lah, yang utama. Uh, dari segi tanggungjawab dia, kontraktor bertanggungjawab pada klien. Okay. Uh, sub call pun ada agreement dia juga. Uh, uh, jadi, benda tu standard lah. Right? Okay. Uh, so, kita pergi pada PM Triangle. Eh? Triangle. Huh? Uh, so project management ni, project management ataupun site management tu Sebenarnya dia punya fungsi dia sama nak pastikan kerja tu berjalan uh, Tanpa ada halangan-halangan lah. Tapi kita tak boleh nak expect perfect uh, Sekarang ni macam-macam halangan ada. ada uh, Dulu lebih kepada Kabel-kabel uh, orang -kabel, bawa tanah okay. uh, Yang kritikal lagi yang lebih buatkan uh, uh, Dia punya uh, Uh, untuk kerja-kerja sekejap eh sekejap sikit ya yep. okay, saya pergi situ lah saya pergi situ ha, uh, kalau kos ini ha, uh, dia boleh buatkan kerja-kerja penyediaan bajet bajet biasa oleh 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 klien kan right? bajet tapi yang buat kerja tu kos-kos satu bajet ni dia, dia adalah kaedah-kaedah sama ada pakai unit method ke flow area method itu bagi detail nak menentukan dia punya dan bajet asal. Ha, di sinilah dia pakai cost per square meter untuk different kategori of building tu kita akan nampak. Kan? Hmm. Ha, tapi ni kita tak sentuh. Dia biasa kalau bajet ni sentuh detail dalam topik estimating. Right. So project cost planning, ya. project cost planning ni ialah uh, uh, yang berkaitan dengan cost ni mesti ada project planning tapi dia fokus pada cost. Ha. Jadi untuk dapatkan dia punya planning tadi tu dia kena ada satu satu list ha, uh, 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 based on uh, based on element cost based on element uh, macam yang ini ah uh, planning mesti ada element the cost uh, element the cost analysis element the cost analysis ni Okay. Alam. Okay isi ini tujuan dia untuk kita estimate untuk future project kan ni cost analysis jadi uh, elemental cost ni elemental ni maknanya lebih kepada inilah ada six major uh, heading ni substructure superstructure furniture building furniture services dan juga external external work yeah. so and then dia ada lagi detail lagi ada dalam adalah bahagian yang lain nanti kita akan tengok nanti okay. so planning ha, dia nak kena plan ni pasal kita nak tengok perbandingan dahulu dan juga sekarang masa kita rancang dan masa kita buat ha, kita kena tengok semua tu okay. sebab tu kena buat cost analysis sikit cost analysis ni dia boleh beza-beza ha, jadi uh, ada kalanya um, uh, dia nak based on cost per square meter tu lah ataupun cost per volume kalau dia plan pada transaction right Uh, kemudian uh, ada kalanya dia nak detail bergantung kepada keperluan-keperluan. Kalau ada detail drawing, kita boleh measure in detail. Uh, kalau measure, uh, dia punya outline design je pun, kita mungkin based on uh, dia punya uh, cost per square meter tadi. Kan? Tapi kalau ada detail, uh, kita boleh measure dengan lebih detail. Kan? Uh, so, quantity satu perkara lagi. Kemudian kita nak, nak letakkan dengan rate tadi tu. Rate tu penting bila rate tu kerana untuk bila ada dispute jadi jaga jaga finalize lah ha, jadi kita as a contractor nak kena develop sendiri trade perkenaan untuk tujuan penip, apa ni kelulusan atau sebagainya baik so uh, tendering juga uh, bila tender macam kita kita awal tadi pagi tadi kita mesti nak kena faham construction drawing uh, tak boleh kita take for granted ada BQ retail jadi drawing Masa kita nak monitor projek ni dan tapak pembinaan. Jadi di tapak tu mesti ada orang yang boleh memahaminya. Boleh baca pelan dan sebagainya. Mesti ada orang. Kalau tidak, kalau macam sama-sama je. Faham tak faham je. Itu tak sesuai dia letak di, di tapak pembinaan. Eh? Yeah. Uh. Uh, so, uh, dia kena belajar lah. Kita kena bagi. Kalau dia pekerja kita, kita kena tahu lah apa bentuk training yang dia patut lakukan lah. Bergantung pada pencapaian semasa. Dan, of course, bila draw ini, dia kena buat measurement. Buat measurement detail, buat pengiraan. Ha, pengiraan nak kira daripada nak kira ni. Sejak satu-satu item tu. Kan? Okay. Ha. So, maximum dia ada dua aspek kuantiti atau bila kuantiti. Kadang-kadang ha. kuantiti -kadang, langsung tak ada. Ha. which is agak sukar lah bila ada. Memang bila ada, akan, akan ada percanggahan. Ha, kalau drawing perfect sekalipun ada percanggahan juga lagi. Apalagi ha, kalau nampak macam tak saya kunahkan. Ha. jadi, ha, cosplay ni kita kena ada tajuk-tajuk dia ni dia ada lagi satu detail tajuk dia tengok kemudian nanti so okay and then tendering basic ya so quantity. ah okay. Nah, kalau approximate kuantiti pun kita still need detail drawing juga. Kan? Okay. Tak boleh nak rely 100% on BQ. kita kena check as a contractor lah. Kita kena check betul-betul. jadi sebab apa kita tak nak jadi Oh, saya tak baca, kan? Eh. Saya tak tengok detail, saya tak tahu poin yang silap. Saya ingatkan dah betul semua. Ah, tak ada. Itu bukan lagi excuse ah, bila berlaku percanggahan dan sebagainya. Baik. Hmm. So, ini saya tak nak masuk detail, dah masuk estimating ni. Dia ni ada pada sini. Ini unit lah. Ini kita ada, unit rate. Ini pun tak ada masalah sangat ni. Okay. Hmm. Right. BQ pula BQ BQ dia kena ada Detail uh, Detail drawing Dan juga specification Dalam Dalam ada spec Dalam tu uh, Kadang-kadang detail drawing Dia tak kat luar Tebal drawing ni So kita boleh rujuk Jika dia bulukan Kalau nampak ada percanggahan Kita beritahu awal-awal Kita beritahu lah. uh, Supaya Ada langkah-langkah seterusnya okay, BQ ni Inilah BQ detail drawing Spek, item quantity dan juga dan juga rate. Quantity ni uh, ini unit untuk quantity. Uh, kemudian untuk unit rate di material, labor, plants, overhead dan juga profit. Uh, so itu nak tentukan kadar harga. Apa beza sebut harga dengan kadar eh kadar harga. Sebut harga ni nak tengok projek pekerjaan. Kadar harga ni kadar per unit yang perlu kita persetujui uh, sebelum kita uh, submit tender. Dengan siapa nak persetujui tu? Kita biasa ambil yang oleh bisnial ni. Orang yang ada biasa dengan pasaran. Sebagainya. Okey. Alright. Okay. Okay. Tangan di seluruh sikit. Ada orang sebelah orang ni. Eh. Pagi rancak sikit lah. Hari Minggu banyak kenduri. Saya pun baru balik sekejap tadi. Kenduri orang nak pergi umrah lah. Okey, ha, ni unit, nah unit rate yang dua kadar harga. Ha jadi dia uh, bila unit ini dia maknanya dia kena dia cover ke semualah. Material labour, plant overhead dan juga profit. C. Okay. Okay. Kemudian nanti okay. tengok base enterprise ni. Okay. Okey, jadi kalau kita nak kira unit rate, unit rate tu maknanya kalau harga konkrit, dia taruklah dia punya colour a ha, uh, kalau oh, dia taruh dia punya ni. Uh, okay. Unit rate ni maksudnya. Bila ada item. Uh, ada unit. Ada kuantiti. Uh, kemudian didarapkan dengan kadar harga. Rate. Baru kita dapat. Tapi untuk membangunkan kadar harga ini, ha, uh, maknanya dia ambil masa sikit lah. Nak kena faham proses keseluruhannya. Kan? Okay. Dalam, dalam jadual kadar harga JKR itu, itu memang dah, dah final, dia dah dibangunkan. Lah kecuali kita tak apa, -apa nak agree, kita kurangkan sikit. Kalau rasa tak setuju nak rendah sangat, kita naikkan sikit sebagainya. Okay. So material, kita kena tahu basic material price dan juga peratus prestij. Uh, tak tepat, tak, uh, tak apa. Tapi kita kena allow. Kita lazim. Okay. Walaupun ada uh, setengah-setengah orang ni, dia berani. Dia tak bagi, tak allocate pun untuk prestij. Kan. Uh, tapi kalau family, tak apalah. Uh, kalau uh, sedara, Ha, jadi kalau ada apa berlaku nanti, akan dia nak bayar pula. Kan? Okay, material, labor rate, awal ha? rate, labor constant. Jadi ini yang penting saya kata labor constant. Dia akan tahu ha? macam mana. Uh, dia, dia boleh dia boleh jangka kan lah sebagainya. Kan? Ini awal lirik, ini label, ini, label, ini label, lirik kat lirik satu. Okay. Ini okay. labour cost of time taken to complete job per unit. Dia berkata kepada welder dan juga dan juga location. Okay, saya ingat right. jauh hmm. dia ni. Kita nak pergi yang utama ni, yang utama ni ialah control, controlling and monitoring. And, uh, bila, bila anda, bila anda controlling and monitoring ni, dia melibatkan work program. Ada orang pakai dia panggil CPM. Uh, tapi saya tengok yang panggil CPM tu pun jaranglah jumpa yang yang genuine yang nampak lebih kepada penerusan daripada daripada apa dia belajar dulu master sebagainya. Sekarang kalau you di just dia tak ambil lagi yang ada PhD. Even master pun. Kalau dia ada calon yang degree antara yang master nampak tak jauh beza dengan sikit dia ambil yang bawah tu. So so dari bingat sikitlah pasal bil-bil ni. Okey. Kemudian Niaz ini apa lagi yang dia overhead? Ha. Overhead. Lain-lain satu. Okay. Abang boleh lihat pada pelan lah. So kalau level constant, dia, dia kena tengok. Ha. Time taken to complete job per unit. Ha. Kalau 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 material, dia kena tengok berapa, lama, berapa penggunaan bahan berkenaan. Main, berapa lama tempoh dia. So, time taker to complete a job per unit. Kemudian, uh, yang uh, istilah lah weather condition. Uh, the kan. Jadi, kalau ada kalau weather condition tak berapa bagus, maka tak dapatlah nak buat benda ni. Uh, apa? Uh, tak boleh nak kira lah. Kita tak boleh nak kira. Okay, weather condition, time taker to complete. Alright. Okay saya nak tunjuk lagi yang mana sebelum pada pengiraan tu. Uh, ini ialah pak eh kalau kalau pak untuk uh, label dia kena ada dia punya uh, apa awli rate satu lepas tu dia kena ada dia punya uh, uh, dia punya apa nama ni uh, Allah apa apa I'm taking the complete unit with the location. Okay. Dia kena tahu dia punya constant dia. Constant. Constant penting untuk tentukan dia punya berapa lama tempoh satu aktiviti berkenaan. baik right. Okey, yang ini pun tak ada tak ada bukanlah tak ada kaitan mana kita kita uh, bagi priority pada topik yang lain pada ini saja di pengusaha tapak kan. Hmm. Banyak lagi perkara-perkara lain yang boleh kita masuk yang mungkin saya tak dapat masukkan pada hari ini. Eh, okay. ada segi safety-nya dan sebagainya kena semua tu nak kena ada. baik right. Okey, sekarang ni work program. Ya saya tutup je ya, ni. Nampak besar sangat ni. Tok ni law. Ya. Tak bahan ni. Ah, ha, itu di sini lah, di sini. Okay, controlling and monitoring dia ada kena ada work program. Mau tak mau kita kena ada work program. Sama ada kita buat secara manual ataupun kita kena adapt dengan komputer yang ada. Tapi whatever teknologi yang ada ini, inputnya datang daripada kita. Kalau input kita tak berkualiti, tak boleh expect. Ah, ha, maknanya orang faham semua sekali. Eh, okay, kita syok dengan bahasa kita sebagainya, tapi orang tak faham. Ha. Okay, jadi Program ni dia ada banyak lagi contoh-contoh yang lain tapi kita saya senaraikan empat ni Baca critical kepas method line of balance kan. Okay. Ha? Huh? Uh, so right. tapi untuk hari ni ni kita tengok ialah kita tengok dia punya baca lah. Uh, yang simple saja yang baca. Kita tak tengok dia punya critical kepas method betul-betul. Uh, sebab nanti ialah maknanya understanding tu agak sukar. Uh, apalagi tak masuk close-close kat dalam tu. So baca critical uh, path method dan juga line of balance. Yang line of balance ni biasanya guna untuk housing. Uh, ha, pun yang kita tak pakai. Hmm. Tanya pakai baca. Kita nak panggil CPM ke, panggil baca ke, kita pulang. Mengikut keselesaan, tidak ada masing-masing. Kan? Okay. so kalau saya panggil ruler lah. Sebab pasal ruler tu dalam masa orang putih. Okay. Hmm. Uh, tapi background punya color ni pun kalau pakai dia lambat gelap. Okey, word program. Nah, saya program. Uh, ini kaedah dia baca kita ke method line of balance. Ini project ev ev evaluation. Yeah, project evaluation. Ha, uh, okey. Ha, uh, so ini ini pun jarang kita pakai lah ni kan. Ini baru nampak kuat payment uh, progress payment, uh, project cash flow. Okey, kan. okay, tengok. Uh. <coughs> Hanyut sikit petang-petang ni. Ya. Saya nak tanya, saya nak tanya. Okay, Cik Saimi, kalau buat kerja-kerja memang ada ada buat program tak? Mi? Uh, ha. Sekarang ni ada tapi tak tak begitu detail lah. Anu, doktor. Detail eh? Tak begitu ha. detail lah. Sebab okay. kita kita pun uh, hmm. tak berapa. Iyalah kita bukan mahir kan? Ya, Jadi, ya, ya. Buat yang simple lah, yang... Uh, yang kita, logik, lah, kita logik kita, logik boleh paham kita boleh faham lah. Itulah, logik kita kan. Ah itu logik kita lah yang nak kita faham lah ni ada ha. yang kita boleh ambil. Agak-agak ah, kalau plan yang kita buat tadi tu kalau kita bawa pergi kepada uh, subcon ke consultant ke dia faham tak apa yang kita buat? Ah, InsyaAllah dia faham. Baik. Dia, dia, dia boleh faham lah. Sebab ha, kita, buat hmm. kita buat simple hmm. je. Sampai peringkat uh, logistik lah biasanya. Uh, sampai logistik, lepas tu progress pun kita buat uh, weekly Hmm. itu dah cukup bagus tu sebenarnya kalau dah dia faham tu. Itulah, tu. Itulah yang kita faham dan dia faham okey lah. <laughs> dia faham okey lah betul. Itu tujuan dia sebenarnya. Okay. Right? Maknanya kita jangan shock sendiri. Kita je faham. Hmm. Eh. Lepas tu kita nak argue nanti eh, dia pun dia apa, dia, dia pakai lain punya program. Kalau dia buat lain, dia buat lain, dia tak match. Itu yang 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 kita uh, ni, rasanya tak berlaku laku kot. Yeah? Ha, ah, dia, dia boleh terima kita jalan terus lah. Ha, dia boleh jalan betul. Dia boleh terima jalan. <laughs> <laughs> okay. Alright. So, okay. Ini lah podcast payment tadi. Alright. Ini monitoring cost. Dah saya kata over cost. Quality. Ha, quality. Okay. Quality lah construction component ni. Dia pun nak kena faham. Bila nak prepare work program, kita kena faham dia punya apa nak diisi dalam aktiviti tu. Dalam aktiviti kita kena tahu. Kan? walaupun kadang-kadang kalau ni kita buat je bagi kita kosong je kita sendiri yang menulis. Tapi sekarang ni komputer ada. Kan? komputer ada kita masuk dia uh, right keyword kan. Ha, so, dia akan dapat result yang bagus. Kan? Nak terangkan apa lagi tu ha, letak kat WhatsApp si apa GPT. WhatsApp GPT tu kan. Dia cerita semua segala macam dia cerita. Saya tanya pasal diri saya pada dia. Dia cerita panjang lebar. Tapi tak betul. <tid> tak betul. Dia kata saya dekat kementerian pendidikan lah. Dia kata kita ahli parlimen. Itu. Mungkin dia orang di detail tu. Tapi kalau tanya pasal yang lain-lain, dia jawab bagus je. Lepas tu dia orang kata sekarang akan datang exam ni tak tahu bukan tak relevan. Relevan assessment tu. Tapi untuk nak test kita punya Uh, memory itu tak sesuai lagi dah. Kan okay, tak sesuai. Itu sama saya dulu tu. Ha, kemudian dia nak kena apa dia nak kena faham. Ya, yeah, dia kena cari kalau kita lah uh, berlaku apa-apa apa dia punya option Itu ha, Itu nak kena nak kena jelaskan. Okey. Buatlah oh mesej sikitlah. Okey, Kementerian Procurement, Baca okey. Nanti kita tengok dia punya dia punya apa bentuk bajet bentuk baca tadi. Ha, sebelum tu saya nak ah uh, habiskan yang ini konstruksi komponen. Ha. Okay ha. So, uh, apa komponen-komponen dalam construction? Ha. Maksudnya Kalau satu bangunan tadi tu dalam tu ada apa? komponen ha. apa ada? Daripada -dari substructure, superstructure, flooring, column, roof. Itu kita kena mahu tak mau. Kalau boleh kita nak kena kena uh, buat detail itu. kan. Pasal daripada situ nanti kita ada persoalan nanti. Eh, kenapa macam ni? Kenapa macam ni? Sebab pasal kita dah study yang tidak -ha, yang sepatutnya dia tak boleh serah bersapa-sapalah kan okay. ha bila kena ada nanti kita tunjuk contoh lah nanti contoh Okey, uh, sebelum saya tunjuk yang banyak. Jadi kalau saja komponen ni dia tengok boleh ialah building, dia dia civil. Okey. Okay. okay. Uh, so building yang inilah dia punya main major element. Ha? Uh, major pun boleh, Magic element pun boleh. Uh, kita boleh. So preliminary, substructure, superstructure, financial, furniture, everything, building service, dan juga external works. Kan? Right. Hmm. so dah setiap satu ni dah ada costing dia. Jadi kita akan transfer. In fact, dia ada lagi anak-anak dia ni. Kalau preliminary ni, tak banyak lah. Okay. Kalaulah dia punya uh, substructure tu jatuh kepada building, okay. ha, dia ada ha. Ha, substructure prelim atas substructure, superstructure, financial, furniture, furniture, everything dan juga building uh, apa di sini sini uh, building services uh, macam ada external work kan ok right. so ni side pressure, detail ok side facility, detail okay. dia ada dah detail okay. kemudian work below ada ada foundation ada ground beam, ada ground floor kan. okay. right, ok Siapa lagi ada kat sini Substructure hmm. hmm. Super structure Ok Detail hmm. ni dia punya item-item Nampak dulu uh, Nampak mudah faham je hmm. kan Kemudian, okey, jap ni. Ni, okey. Untuk besar besar saja ni furniture fitting, Fitri, Malaysia dan Malaysia Bintang, Malaysia Bintang. Okay, so, ni punya komponen-komponen dia, ah, site preparation, kemudian basement. Dia cegah pada semua-semua ni. Okay. Ini okay. di bawah uh, dia bawah super structure. Ha, tadi atas tadi dia tak ada. Okay. Ini super structure. Okay. Word below. Uh, sub. So oh, below. saya nak tanya kalau <coughs> okey uh, suppose saja ni adakah termasuk dalam macam scaffolding semua tu? Ha? Ah, ha, okay, okay, right, right. Ska, ha, okay, scaffolding itu sebenarnya keperluan ha, untuk menyiapkan kerja-kerja dalam elemen ni. Ya. Yeah. Okay. Ah, ha, kerja-kerja. Jadi dia tidak ada satu komponen khusus, tapi ha, dia absorb kos, absorb. Kat mana dia buat kerja tu? Ya. Yeah. Cuma nya kadang-kadang ada juga diletak di bawah preliminary pun ada. Okay. Ya. Yeah. Ha, hmm. letak bawah preliminary pasal Uh, dia tidak uh, sebab dia common right? kan okay. nak buat dia tempat yang tinggi pakai scaffolding scaffolding dengan ataupun tower crane kan skateboard. ya yeah. uh, tower crane tu saya rasa selalu saya letak bawah machinery uh, -huh. uh -huh. tapi scaffolding ni dia sebab dia ada yang license uh -huh. ada yang license so kadang saya letak bawah ya primary memang boleh letak masa preparation kan Ya, yeah, betul. Uh, tapi sometimes uh, dia orang minta letak di bawah boleh. Kadang-kadang dia complicated jugalah sebab dia ada license. Betul. Jadi, uh, dia nak minta tu macam sesuatu yang a uh, permanent. Oh, masuk okay. kos. <laughs> itu yang jadi a uh, confuse juga tu. <laughs> ya. Yeah. Kita boleh kalau kita letak dekat dalam preliminary tapi kita clearkan nama tu biar jelas scaffolding. Okey okay. scaffolding. Ah yeah. uh, biar jelas. Sebab Uh, kalau kita nak letak bawah elemen, uh, nak pasang pintu, uh, nak pasang pintu, okay lah. nak pasang bumbung mungkin, okay. nak um, plaster dinding, uh, nak buat dia punya painting pun pakai ceiling lah, shelling, shelling uh, ceiling, yeah, uh, ceiling, selalu ceiling cross. Ah uh. ceiling, uh ya -huh. ceiling. ceiling. Jadi memang sebenarnya cross ceiling tu termasuklah scaffolding kan? Ah uh, scaffolding sekali. Uh -huh. Tapi pasal scaffolding kau sudah sebagai macam alat lah. macam oh, alat okay. kan? Uh. jadi alat tu banyak kita letak, kita letak dekat Uh, preliminary prelimen pun pun, pun ah. boleh tapi yang penting sekali mesti ada jangan terlupa nak masukkan ah, mahal tu <laughs> ya mahal macam uh, macam macam itu. kami prof macam ya. macam kami buat kami okay. uh, scaffolding mm -hmm. uh, masukkan scaffolding ni mm masukkan the building cost terus building cost tu ke so, so, yeah. okay. so right. maksudnya dalam GDC building itu kami dah yeah. masukkan anggaran cost yang digunakan, yang digunakan untuk uh, scaffolding ni Okay, kita pecah tak ikut element tak satu, satu je lah, satu tiga. Macam eh? perang itu tadi, dia akan ada few area yang akan digunakan. Tapi untuk uh, Building okay. oh. Maknanya kita bagi-bagikan bagi, bagi lah eh. Ya, yeah. Eh. biasanya eh, so, nah, building and the building kita letak. dan uh, the cost Folding ni masukkan di building terus. Uh, saya rasa itu lagi baik. Sebab bila bila ada ada VO dan sebagainya, bila kita nego tentang dia punya kadar harga kan. Uh, jadi kadar harga tu kita akan masuk lah dah ke include lah dia punya scaffolding punya part tadi tu. Tos tadi. Ya. Ya, masuknya bila kami bagi awak kepada subcon. Uh -huh. Ikut ikut a uh, scope masing, masing lah So uh, a okay. tadi uh, dia kena sediakan sekali. Sekarang, kalau contohnya orang ikat batu kalau katakan dia perlu gunakan uh, scaffolding. Haah. Uh -huh. Dia kena ambil kira kos tu sekali. Okay. Termasuk okay. juga orang yang buat plaster skim. Sebab ya, ya. ada main coin yang kami sekali yang sediakan scaffolding. So subcon mm hanya tak perlu sediakan. So oh, kami okay. masukkan dalam building sekali. Ah uh, right right. right. Okey okey okey. Itu okay. itu yang kami buat jugalah. Bagus bagus as long as kita clear. Yeah. Uh, jangan miss uh, jangan miss. Ya. Yeah. Uh, lagi like tu utamanya bila kita kita estimate kita terlupa bagian scaffolding punya part betul, tu. Okay. Betul, betul uh, bila kita buat kerja nak kena sewa scaffolding macam mahal. Yeah. Ya, ah, ada license lagi, license pemahaman. Yeah, ya, betul. <laughs> <laughs> Sekarang dah juga... ada, ada lagi submission tuan, Sekarang scaffolding ada submission kepada JKKP rasanya. Betul. Uh, okay. Alright. Bagi uh, safety yang dia nanya pun kita kena dapatkan semua ah, sini. Betul, ya. betul. Hmm. Lepas tu orang boleh hidup dengan jadi peng... kira scaffolding je. Ya, yeah, yeah, betul. Memang <laughs> <Okay. laughs> ada <laughs> professional. <laughs> license. Dia buat lagi eh. Ha, lagi tagging, yes. <laughs> <laughs> so, jadi dia macam license dia approve kan hmm. ha, dia approve kan yang tu, kan sebab tu dalam construction ni dari segi dari segi uh, peluang pekerjaan dia banyak banyak kita nampak bila banyak. construction dia ha, dalam construction kita nampak bil tersebut pengguna pekerjaan kita nampak ha, yang yang brick layer plasterer nampak macam itu ah ha, hmm. kita develop ini pun peluang-peluang ni Betul. kita develop orang yang yang kerja-kerja macam itu kerja menggunakan tenaga yang ini ni kerja ada sikit lah kan. Duduk masa hmm. lagi kat site Tapi dia ada pengidak sikit. Ah, jadi dia hmm. boleh fokus yang itu. Ah, ha, fokus hmm. pada kita kerja. Jadi license ah, uh, scarf semua boleh. Kan? Ya. Yeah. Hmm. Hmm. So. Oh. Macam juga eh, tu, dalam dalam hmm. dalam komponen superstructure ni, Prof, tanya sikit, yang uh, MA ni, eh, sorry, MNA ni ada mana Prof? Under building services okay. Eh? MNA ni bawah sini, building services. Oh, building services. Building services. Okay. okey. Okay. Ha, ah, ni kita buka semua ni. Kita buka tu mana ni? Ha, ni. Ah, ha, kita buka tu semua ni. Power building services. Okay. Ha, ha, <laughs> Jadi tujuan kita buka ni pasal apa? Kita nampak bila kita pergi site sekecil-kecil aktiviti pun kita kena ambil kira. Ya, yeah, betul. Ya yeah. betul. Pengiraan tender mungkin kita tak nampak yang tu. Kan? Bila buat kerja dekat site, yeah. kan, okay, kita nak tahu apa uh, apa ni dia punya uh, kalau kita buat lantai tu yang pada hardcore, concrete, pasir, uh, dia punya proof membrane, hmm. waterproofing tu. Uh, kemudian uh, apa ni uh, apa uh, yang yang space control lagi? bro, space control. Space, ah, control, control. Yeah. <laughs> very important. Uh, control. <laughs> yang tak ada dalam drawing kadang-kadang tak tak dia dalam dokumen pun jadi kita nak kena ambil alih. pasal bila kita nak claim kalau ada apa-apa nanti -apa, kita akan senaraikan satu persatu. Kan? Okay. Ha ini dia checklist ni. Yang dah checklist ni maknanya kalau macam buat below foundation, ha dia ada ni sama ada pakai piling ke, Rough foundation ke, step foundation ke, pakai pad foundation ke, dia ada column base. Ha ni lagi banyak lagi banyak lagi banyak lagi apa? Lagi lagi apa banyak pengiraan yang kita nak, eh, perlu buat kan. Okay. Ha ya ini okey. Ah, okay. So eh, So macam ini ah, bila kita buat untuk kerja ah, foundation. jadi ah, yang foundation ni lah kolom lah. Kita gali dia. Mana kena ada penggalian? Ah, bila kita gali dia kena letak link konkrit. Ah, lepas link konkrit kena letak reinforcement. Formwork And then barulah kita tuang konkret. So, flow tu, kita tak boleh nak shortcut. Kan? Proses dekat saat tu tak boleh kita nak shortcut. Ha, kita hmm. nak sembunyi-sembunyikan sikit, tak nak buat langsung. Kalau orang tak nampak, bolehlah buat. Tapi kualiti lah. Ya, tak payahlah pasang dia punya uh, membrane. Ah ha, boleh juga. Tak payahlah pasang besi cukup-cukup. Ha, jadi, benda tu design. Design yang kita perlu fulfill. Kita biasanya kita tak nak macam itulah. Jadi, bila ada senarai penuh, senarai penuh, Ha uh, jadi kita akan nampak oh, ini kerja ni done. Dan dan. Ha uh, jadi kita jadikan sebagai satu satu checklist. Ya. Yeah. Okey. So ini saya cuma just buka semua ni kan. Habis uh, okey stamp, belum stamp ni hati uh, tiang kan, tiang bawah tanah. Uh, formwork, reinforcement, concrete. Ground beam, uh, ground beam excavation, concrete blinding, link concrete, reinforcement, formwork di for concrete. Ground floor, uh, ground floor eh, lantai. Ha, mungkin ada excavation, mungkin tidak. Kan? Tapi dalam item, walaupun kadang ada excavation itu buat sekaligus, tapi kita kena ada kualiti exca uh, uh, untuk excavation uh, untuk penggunaan di ground floor. Hardcore, sand blinding, dan proof membrane. Uh, kemudian, fabric reinforcement. Uh, sebelum pergi pada dampu membrane ni, akan ada yang pest control tu. Ha? Huh? Uh, anti-termite kan? Ha. Uh, dan ada kasih juga anti-termite ni so barulah barulah complete. Mm ha, -hmm. cuma ada ada setengah-setengah kalau dia tak betul-betul dia tak pasang dia membrane. Kan? Kalau pasir pun lebih kurang je. itu yang kerja lebih kurang tu kualiti pun jadi lebih kurang lah. Ya. Yeah. Dan membrane ni pula dia nak kena yang yang waterproofing, pakai waterproofing yang tidak koyak. jangan main pasal letak je kan. Jadi dia tak kena kontrol Ada orang tak buat terus. Dia ingatkan tak ada fungsi apa-apa. Ha, tapi bila hujan, kadang-kadang kena dia punya uh, motor level tu uh, tinggi, ha, uh, so dia akan masuk, dia akan naik, kan sampai ke lantai. Akhirnya dia uh, menanggalkan dia, tang, uh, dia punya uh, apa, dia uh, mozek tu. Dia punya tar dari tu, akan tanggal. Dan dia tarik dia punya pasir-pasir tu. Jadi kau satu jadi kosong. Bila kosong, bila panas uh, sejuk, panas sejuk, jadi udara tu kembang-kembang, jadi dia akan gelembung. Kan? Okay. Dia akan menggelembung. Bila menggelembung tu, lama-lama tu je prak. Habis pecah tu. Okay. So, macam jadi honeycomb. <coughs> macam mana? Macam jadi honeycomb lah. Ah, macam lah. jadi honeycomb. Betul ya. Betul kan? Macam jadi honeycomb. so, jadi sebab tu, step-step tu yang tu. Kan kita biasa dengar ke rumah orang. Uh, dia terus. Macam kena tembak je. Ya. Yeah. jadi, ada ruang udara dalam tu. Panas sejuk, panas sejuk. Kan, ada ruang udara sudah so, pecah kan. Dia bukan berlaku pada ground floor saja, apa floor pun sama juga. Kan? Kalau tak buat betul-betul, ah -betul, uh, letakkan dia punya tile, ah uh, jadi dia ada ke wujud ada uang udara dalam tu. Lama-lama uh, nanti dia banyak berlaku bila bangunan yang dah siap tapi tidak diduduki. Terus, kan? Delay, delay bukan delay, delay duduk. Rumah dah siap. Kadang-kadang pengguna tu tak upon happy, tunggu dulu, tak nak terima lagi. Ah uh, so dia banyak berlaku Uh, dalam, dalam keadaan macam itulah kan. Uh. So ini item, item ni yang memang kita tak boleh nak miss. Right? Uh, ini pun saya boleh masukkan lagi satu eh uh, seam ni sini dia dia punya anti sebelum dia proof membrane ni. Takus ini saya copy ya, eh. copy. Okay. copy. Uh, kita paste ke sini ialah anti termite best control lah ni anti termite kita letak di sini pasal blinding ha. Ha. ok maknanya dia letak dia gali dulu tahu aku tahu pasir kemaskan barulah dia boleh injek anti termite baru tahu dan membrane letak dia punya uh, biasi tu uh, besi And then, and then tuang konkrit kalau untuk ground floor. Okay. okay. Jadi item-item uh, item ni yang nanti bila detail punya work program, kita kena masukkan. Ya. Yeah. Tapi kalau untuk yang hari ni, ni salah tujuh tu yang basic lah. Yang one hour tu. Oh, kita dah buka tiga dah. Okay. So, uh, frame. Uh, dia ada column ada flow beam, ada roof beam. Okay. Kolom ni masih biasalah tengoklah kalau kalau kolom konkrit, reinforcement, formwork, konkrit mesti ada. Staircase, ni saya just highlight yang utama. Landing, step on riser, dia punya step dia ni. Kemudian railing. Kemudian roof, roof. Dia ada roof structure, roof covering, roof ceiling. So, kenapa kita pecahkan macam ini ni? Pasal kita nampak banyaknya item Ya sepatutnya ada. Cuma yang ni roof ni, kalau yang saca ni, ini, ini, lebih pada timbal roof lah. Sekarang ni dah jarang kan. Sekarang jarang ni pakai steel roof saca lah. Kita boleh tambah. Ha. Saya kopi ni sekejap. Kopi sini. Okay. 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 Kita letak sini steel roof truss kan. Roof saca. sini lah. Saca covering dan tak macam mana so kita tak takasing steel. Pasal steel saja ni dia uh, steel structure ni dia dia apa kawal semua lah dengan dengan tie kena sebagai dia lain lah, kan top chord bottom chord dipanggil Nanti kalau ada peluang nanti kita jumpa dalam kelas akan akan datang ni kita tunjuk gambar Tapi boleh cari. Once dah ada dia punya ni, istilah ni dalam senarai, kita boleh search tu. Boleh search di Google ke sebagainya. Ha, cuba tanya nanti dalam uh, chat uh, GPT tu, tanya. Apa itu uh, uh damper membrane? Ha, tengok dia jawab macam mana. Okay. Uh, what is uh, still steel roof structure? Oh, dia cerita detail sebagainya. Okay. Itulah kelebihan artificial intelligence ni. <laughs> Okey. Sekarang ni betul-betul exam kalau nak rely on student memorize jawapan dia dah ada handphone. Ha kita boleh letak handphone tu kat depan. Tapi dalam praktis kita nak merujuk sebab keupayaan menganalisa, keupayaan memberi option. Ha jika berlaku begini-begini macam mana? Ha itu sebenarnya lebih signifikan daripada mengingati jawapan-jawapan secara menghafal kan. tak? Ha, so, kalau tak nanti, tak guna. Kalau kalau kita kata strategi ni, ha, dia tak boleh. Dia buka lah apa pun. Macam open book text lah. Ha, macam open book punya text. Ha, cuma yang ni lebih mudah. Dia bagi jawapan copy paste. Copy paste macam tu je. Kalau kita tak kalau kita tak check betul-betul, salah-salah. Hmm. Okay, ini wall. Okay. Kemudian door and window. Ha, door and window pun, kalau kita tukar pintu ataupun tingkap. So, dia melibatkan mungkin lintul, maintain, eh, tak payah ubah frame, door leaf, kaya manggri, finishes, door stopper, kan? semua nak kena ada. auto door, auto, auto closer pun nak kena ada juga. so, dan begitulah seterusnya. nah, untuk diploma profesional pembinaan, biasanya subjek ni detail ni, diajar adalah subjek construction technology. Ya, ah Itu nanti untuk maklumat kawan-kawan yang Uh, yang ini ada 4-5 orang kawan kita ni memang ikut diploma profesional pembinaan. Uh, ini kelas yang yang pertama. Jadi uh, dia akan belajar uh, detail teknologi dia. Uh, building teknologi, services, uh, civil engineering, teknologi. So dia pakai awal dia belajar. Uh, kemudian diikuti yang lain. Semester kedua lebih kepada kerja-kerja estimating. Uh, estimating uh, project supervision Uh, ha, dan apa lagi ada nanti tak lupa ada, saya ada entrepreneurship dan sebagainya ha. kan okay. so yang ini ni pengusaha tapak ni overall tak nampak tapi kita pergi detail tentang ya so detail ni kalau detail yang ni oh, macam-macam ni ada lagi ni ha. semua ada lagi pecah ni kan ha. ini sebagai contoh lah ini pun contoh berapa contoh je ayam manggri hinge lock set handle door closer kalau frame timbal ni, head jam. Kan? Kalau lintur ni, sama ada pekas ataupun isi tu. Isi tu pula dia ada lagi. Ha, formwork, reinforcement dan juga. Kan? Wah, banyak ni. Sebab tu kalau not, kalau nota ini kalau kita buka ni, semua, and then kita jpeg kan dia, pun nampak halus. Ya yeah. boleh, boleh saya boleh bagi. print besar-besar, tahu kat dinding. Kan? Ha, supaya kita tengok sebagainya. Ha? Eh, kalau kontraktor dekat site tu tampal dekat site office ha, tunjuk yang ni kalau tak nanti dia assume je jadi tunjuk ini belum ni dah buat belum ni dah, dah buat belum kalau tak nanti dah dah semua dalam projek pakai kira pakai lamsam supervision pun lamsam juga eh, dah, dah, dah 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 semua pasal kita hanya highlight tajuk dia saja ha, so tak semestinya tajuk tu dia buat semua yang kecil-kecil tu jadi bila kita senarai, kan dalam bentuk checklist bagi kepada subcon kalau kita mengkon bagi kepada subcon kita beritahu kita nak atas check kerja bila minta dia selar dia dia, dia apa dia tanda kan mana yang dah siap mana yang tidak kan okay. first round mungkin dia tak biasa dengan istilah saya kira dia dah biasa ha, jadi bila dah biasa tu eh, ini saya tak buat lagi ni ini belum buat ni kita sebagai sebagai checklist sebagai panduan sebenarnya untuk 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 kontraktor atau ataupun subcon ataupun sesiapa saja pun sebab tu ilmu, ilmu rumah ni, buat teknologi ni sebenarnya bukan yang untuk kontraktor saja. In fact, kita yang non-technical background pun, yang bukan kontraktor, bukan konsultan pun, sebab kita ada rumah sendiri, kita buat extension rumah, kita pun mesti ha, tahu juga sikit-sikit sebanyak tentang construction technology. Ha, kalau tak nanti, saya semalam baru dapat cerita ada kawan, orang ha, Sarawak, kawan okay. ha, dia. Ha, akar dia, akak dia, akak dia Uh, kawan dia sorry kawan dia Beritahu tahu dia mengadu uh, buat rumah dah bagi duit 100,000 ringgit bagi kepada adik kepada kakak ipar dia macam mana tu eh ha jadi pasal ada family ni family tanpa ada proper agreement ya yeah? duit dah habis 100,000 kerja 70% pun baru 70% ha itu pun crack sana crack sini ha, sebab itulah la construction ni semua orang nak jadi kontraktor orang ni jadi kontraktor nak jadi kontraktor juga tapi akhirnya dia tak boleh nak deliver. Pasal yang luluskan lesen tu pun kadang-kadang mudah sangat untuk dapat lesen. Kita tengok dalam dalam Facebook kan. Okay, tiga hari dapat lesen. Lima hari dapat lesen tanpa ikuti kursus. Kadang-kadang saya pun pelik. Ha? Kita buat kursus dah sekian lama. Syarat kau nak jadi kontaktor ni at least ada serta-serta kursus. Tapi dia boleh openly dalam Facebook dia tu, dalam wall dia, dekat wall dia tu, dia tulis macam itu. Okay? Okay, maknanya uh, kita pun heran tu nak, nak, nak fikir jauh-jauh nanti kan macam tak wajar lah. Okay. Macam mana dia boleh keluarkan lesing dalam masa lima hari dan sebagainya. Eh, ini eh, dia konsultan lah dia, konsultan. Ha, sebab tu kadang-kadang uh, cerita inilah yang menyebabkan kontraktor ramai tetapi tidak ada basic knowledge. Okay. Uh, Kawan-kawan kita yang jekat kat sini mungkin boleh bagi pandangan, ada tak kat sini? Kau orang kat sini. Ha, ada pun harus tu ada. Kan? ya. Yeah. Okay. So, kontraktor ramai. Semua nak jadi kontraktor. Ha, tapi akhirnya dia tak boleh nak deliver. Dia yang akan jadi kontraktor ni. Ha, dapatkan projek. Adjust sana, adjust sini. Tu orang buat dapat 5%. Okay. itu yang spoil the market. Itu yang spoil the image of construction industry. Kan? Okay. Tapi, pasal mereka pun Ha, dapat lesen yang apa yang keluarkan Allah Allah lah yang daftar lah CIDB lah yang keluarkan macam mana boleh keluar lesen macam tu kita pun Allah, Allah tak tahu lah macam mana so daripada situ dah mula apa lagi kita nak expect dia buat kerja dengan betul dan sebagainya kan okay? Hmm. lah realiti uh, realiti kita di di Malaysia ni lah kan tak ada proper sepatutnya konsep dia sebagai profession kan kalau macam QS nak jadi registered quantity surveyor Bukannya tiba-tiba ada diri kita boleh cari No, interview lah, kena isi logbook, kena isi sana sini. Barulah dapat. Itu pun dapat PQS. 5 tahun baru dapat CQS, barulah boleh jadi, baru boleh buka firm sendiri. Baru boleh buka firm. Ini tak tahu apa, belajar-belajar kan. Ha? maknanya, lesson keluar. Jadi kita yang belajar betul-betul ni, kan, tak ada satu, satu, apa ni, uh, insentiflah insentif lah dia berikan. Sepatutnya belajar betul-betul yang dia inilah yang dibikin utamanya dan sebagainya. Eh, sepatutnya lah. Walaupun itu bukanlah punca eh, segala-galanya lah. Tapi at least start dengan knowledge bagaimana. Baik. Eh. Kenapa ada Denli Mataru? Denli Mataru dia daripada mana ni? Denli Mataru. Saya daripada Sabah. Oh pasal Sabah. <coughs> ni sekarang Sabah ni? Di Sabah? Tak. Sekarang ni saya duduk Kajang. Oh duduk Kajang. Okey. Eh, okey okey. Ni dapat link daripada Chenda Minda, Ah, yeah. iya uh, dah buat. Okey, okey, right, right, tak apa. Okey, tak no, problem. No, no. Okey. Saja je nak tanya pasal pagi tadi tak ada kan? Pagi tadi tak ada sebab tak uh, tak perasan sangat. Ah, uh, okey, tak apa, tak apa. Tak ni, tunggu tengok baru ni. Teringat yeah. nampak yeah. <laughs> So, saya panggil apa ni? Denli, Denli. Ya. Yeah. Ya. Yeah. So, memang contractor lah di sini? Uh, electrical lah. Bukan electrical. Uh, okay, okay, okey. Okay. Uh, tak apa. Okey, in fact. <laughs> uh, in fact, nanti uh, walaupun electrical, kita kena tahu proses keseluruhan bila kita nak masuk kan? Ya? Jangan tidak terlambat nak buat wiring apa-apa, tiba-tiba dinding pun tak naik lagi. Ya? Yeah? Okay, Macam so mana nak wiring? <laughs> <laughs> ya. Yeah. Ataupun dah terlambat sikit dia plaster dah dinding. Ya? Yeah? Nah, hmm. Ha, terpaksa nak hack baru boleh nak hack balik kan. Ha, ah, so proses tu sebab tu koordinator atau project manager tu penting dia punya dia punya peranan tadi tu. Eh? Jadi dia kena faham ni flow detail ni. Sebab tu bila pergi pada teknologi ni memang nak kena tahu detail. kalau tak tahu detail macam mana kan. Okay? Nah. So yang ni motor supply uh, uh, ada uh, okay. detail semua ni. Kerja-kerja. Ha, jadi bila kita come up dengan satu checklist nanti, kita akan tahu ha, part mana yang perlu, mana yang tidak sebagainya. Yang ini kena masukkan, yang ini tidak. Tidaklah lamsam, tentang lamsam. Berapa harga per kaki persegi, kali dengan berapa meter persegi, eh, berapa, kali dengan berapa kaki persegi, tu markup sikit 20-30% dan itulah harga. Eh, hmm, dia tidak semudah itulah. Kan? Ha, boleh juga nak buat macam itu tapi kena ready je lah. Kena ready. Sama ada boleh buat kerja ataupun tidak. Okay. Okay. Pengidaan belum ada lagi ni. Okay. Ini tak apalah. Ini, ini, ini dari segi teknologinya. So, ini untuk kerja kerja building. Alright. Saya tutup ini. Okay. Tak nampak banyak sangat ni. Okay. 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 Sama ini untuk kerja-kerja building. kalau kerja-kerja civil pun sama. Cuma kerja civil ni dia pecah macam dia lain nature dia kan. Okay? Pasal lain projek, ha, lain uh, kalau building ni dia, dia quite standard lah. right. okey Ha, uh, saya tu Banyak pula Okey. ni kerja je Kalau tak audit kerja civil ha, hmm. oh, jadi dia ada earthwork, road construction, jetty and bridges, drainage and sewerage, retaining wall, water articulation, airport sebagainya. Ha, tapi kalau dalam syllabus diploma profesional kita hanya belajar road, JT, drainage retaining wall. Kan? Earthwork uh, sikit. Ha, yang lain-lain tu tak ada. Tak payah lebih sangat. Road ni pun dia ada lagi pecah ni kan. Ha, so nanti sampai masa nanti ha, kita akan cover lah perkara-perkara ni. Baik. Mulalah. Okey. Jadi balik yang last kali yang ni bukan last apa maknanya ni dah settle pada komponen ni Okey. Uh, macam macam satu program okay. uh, dah settle yang ni ya, ada. Jadi perlu ha, uh, dalam konteks yang ni mana untuk kita untuk kita mahir nak uh, untuk kita mahir uh, ataupun untuk kita tahu atau untuk memahami drawing uh, untuk kita memahami detail dalam dalam tender document uh, jadi inilah knowledge knowledge yang basic knowledge yang perlu kita ada dari segi subject construction technology uh, tadi lah ini uh, kemudian construction drawing nak kena faham measurement nak kena buat juga walaupun kita bukannya real QS tapi dia boleh kira kira luas dinding takkan tak boleh kan okay. berapa biji biat bata bagi satu meter persegi berapa pallet nak kena order so itu pun basic kita kena tahu uh, jangan ikut tanya supplier dan jangan dengar juga percaya bulat-bulat kata tukang okay? Eh, macam tadi tu, kes dekat Sarawak tu. Haki tukang lah tu. Jadi kontraktor. Ha, duit satu ribu habis. Ha, sekarang dah jadi apa? Jadi rumah tangga pun dah jadi tak menentu. Ha, yang yang bagi buat rumah ni. Masa-masa menyalahkan. suami menyalahkan isteri. Isteri menyalahkan suami. Ya, kerana duit dah tak ada. Rumah pun dah tak siap. Baru not even 20%. Itu pun crack. Ha? quality kualitinya. So that's why kita nak kena educate orang kita ni. Kena lantik konsultan. Okay, nampak ada bayar sikit lah. Tapi terjamin. Maknanya flow. Kita nak nasihat apa? Kita tak ada knowledge. Kita tak tahu keperluan. Yang pun member tu apa pun tak tahu. Kat mana nak pasal tak tahu. Kontaktor main buat je. Maknanya boleh hide dia hide. Sebab tu nak cari kontaktor yang genuine. Yang berintegriti tu. That's why kadang-kadang uh, dia orang yang spoil kita punya profession. Uh, ni kalau lah -kala kontaktor sebagai profession. Lah. Sepatutnya memang sebagai profession. Lah. Ha, macam saya cakap tadi, kalau QS pula ada level tertentu untuk jadi dapat SA, Buat buka firm. Contractor, ha, sepatutnya contractor ha, kena ada juga badan yang endorse. Bukan mendaftarkan saja. Nak renew, kena syarat begini. Tapi ketat sikit lah. Ha, ketat sikit lah dia punya jimu cara tu. Marah pula lah orang nanti. Ha, nanti bila buat peraturan macam ni, ha, kata pula nantikan nak nak, nak, nak berkenakan kontaktor beri pukulah Ha, jadi panjang pula cerita nanti. Dia jadi isu lain pula lah. Yang pula tengah bakar pula. Orang politik ni bakar lagi. Dah jadi dah jadi isu politik. Kan? Macam-macam Malaysia kita ni memang handal benda-benda macam itu kan. kan? tak selesai masalah kita. Lambat jadi untuk kita pergi lebih jauh. Yang satu ketika kita kita bangga kita nombor dua di belakang Singapura. Kan? Ha? Sekarang ni kita nombor berapa dah Ha, kita di depan Vietnam dulu. Vietnam dah ke depan. Indonesia Ha, nampak Indonesia tu. Ha, dah ke depan. Ha, kita tengok YouTube kan. Kereta api dia tu. Wah macam naik kapal terbang. Okay? Kereta api dia. Ha. So pekerja dia pun dah balik negara asal dia. Dah. Banyak. Kecuali yang ada rumah tangga dia kat sini. Ha, macam itulah. Ha, jadi kita ni. Usir ni. Masa kita kena move. Ha, kita kena move. Kan? Ha, jadi kalau tak move. Kalau tak berubah. Jadi macam-macam nak nampak lah. Okay. Move. Hmm apa cerita tu kan tak habis kan. Ha. So, ha, jadi untuk untuk monitor projek ni, ha, dia ha, dia kena ada kena ada list of activity. Mana aktivitinya? Inilah aktiviti dia ni. Yang detail tadi tu. Sequence of activities. Kan? Nak kena susun ikut ikut susunan. Mana dulu mana kemudian. Bukan kita tak ikut susunan tu. Ha, dia flow dia tadi tu. Yang ni dulu, yang ni kemudian. Mana kita letak dalam bentuk bacak tadi tu. Ha, kan? drawing ada perkara, perkara yang nampak dalam drawing tak ada dalam dokumen. ada yang keluar dalam item dokumen, tak nampak dalam drawing tapi sepatutnya ada jadi bila kita memahami detail aktiviti jadi mudah untuk kita tu kan kemudian specification work program and scheduling barulah kita nak prepare pancangan kerja dan juga penyenaraian aktiviti-aktiviti kita -aktiviti gitu yang ni dan juga perkara kita dah nak faham pasal kontak jual, prosedur dan sebagainya. Okey, naik. Right. Uh, so, so, yang lah ni time, ni program lah sama lebih kurang yang ni tadi lah. Okay. So, so lah jadi maknanya pakai baca, uh, work schedule tak buat program ni, ada like, kita huh, keluarkan schedule, schedule of work Buat program tu mungkin dalam bentuk umum saja. Huh, tajuk based on element. Work schedule tu lebih detail. Dan lebih detail, termasuk juga keperluan bahan. Huh, keperluan resources lah material, manpower, machine pada man, pada kedudukan mana nak kena senaraikan. Ha, barulah kita boleh nampak. Okay. Kita tunjuk nanti satu sequence of activities, sequence dia, dia projek yang tadi dah ada. kemudian bawalah tengok dia punya total construction duration. Nak tentukan duration. Construction duration pun satu skill juga. Pasal dia very, very subjective kan. Ada orang buat cepat, ada orang buat lambat. Ada orang tak siap-siap pun. <laughs> Ada orang siap cepat tapi runtuh. Ada orang ni buat jaga kualiti tapi lambat siap. Siap juga tapi lambat. Tapi kata keperluan klien tu berbeza-beza. Ada yang nak cepat. yang Tapi tak boleh uh, menjejaskan dia punya kualiti. Kan? Okay. Jadi bila buat program ni saya nak tunjuk, saya nak stop sharing yang ni. Saya nak tunjuk. Uh, okay. Uh, share, share yang ni yang mana, okay, eh saya tunjukkan dia ya dah siaplah. Ha dia ya dah siap eh. Ini basic. Hmm. Okay. Basic lah ni kita ambil pengira apa kita ambil yang mudah-mudah aja. -mudah kita uh, kita dummy kan. Kita mock up dia punya harga ni supaya dapat mudah kita kira. Jadi dalam dalam uh, work program ini yang penting uh, dia yang yang mula-mula sekali patut ada ialah dia punya dia punya item di sini. Kan. Okay. Eh nampak ke? Nampak ini slide ni. Nampak? Nampak like nampak. Nampak. Nampak eh? Nampak nampak. nampak, nampak. nampak. Sure, nampak. Ah, okay, okay. Hmm. Ah, so yang penting ini ni. Ha, ah, yang ini nak kena tahu. ni nak ini tapi dia dalam bahasa Melayu pula kan. Ah, rangka ni frame lah. Ini apa floor kalau tak ada ni kosong ni maksudnya dia Rumah berkenaan tu, single story sajalah. Roof, tangga, dinding, dinding dalam, pintu, tingkap. So, betul-betul ikut flow dia punya dalam BQ. And then, harga nak kena ada. Yang kedua ialah harga nak kena ada sini. Bagi setiap elemen. Jangan pakai lamsam. Kalau pakai lamsam pun kita kena pecahkan juga. Menjadi dapat ikut dia punya item macam ni. Kan? Okay. Kita boleh agak-agak ni. Pasal dia akan reflect ha, reflect dari segi pemantauan cost nanti ha, cash flow nanti ha, so biar kita kira betul-betul ha, tentukan rate masuk kira berapa berapa cost sebenarnya ok, okay. ni item kalau lah satu ada dua item je kerja atas kerja bawah je jadi dua lain je tiga tu masuk preliminary ha, memang sampai sudah tak boleh nak kita nak monitor projek perancangan pun payah juga pasal tempoh yang perlu disiapkan itu mungkin lama tiga bulan, mungkin lima bulan, enam bulan, mungkin dua belas bulan, uh, depends on dia punya project size. Kan? Okay. okay, bagian ni dapat, eh? bagian ni, okay. Kemudian costing ni, cost. Kau lah dia. Akos ni, kat mana kita dapat ni? Ha, daripada BQ, kalau BQ tu detail. Kalau tak detail, kita kena kira sendiri. Ha, kalau project lamsam, ya, maknanya figure tu kita kena kira sendiri. Ha, macam mana cara nak kira? Wah, panjanglah pula buat measurement, dapatkan kuantiti, kali dengan kadar harga, uh, summarize kan balik. Wah, oh, itu panjang. Itu ada sesi. Ya, sub anggaran kos, dia akan cover uh, projek yang kerja-kerja berkenaan. Alright? Uh, so, dia dapat harga ni. Tapi, ni cuma bagilah ni. And then, kos permintaan persegi ni, kenapa? Kerana kita nak pantau, dia punya nak tengok huh? Comparatively, uh, mana, nasabah tak? Uh, dia punya kos untuk komponen-komponen ini. Jadi berdasarkan kepada previous data, previous sebelum-sebelum ini, jadi kita boleh compare. Eh, mungkin dia pelik lain macam dia. Mungkin silap kira. Mungkin harga barang itu mahal dan sebagainya. Ha, jadi yang ini adalah pada, pada kos pemerintah persegi. Jadi kalau untuk kerja-kerja uh, frame, kos pemerintah persegi RM120. Macam mana cara kira dia? Ha, mana nilai ni, nilai kos ini dibagikan dengan uh, uh, uh dibagikan keluasan lantai which is, which uh, is kalau untuk kos projek ni lah 25 meter persegi. Dua kaki persegi lah. Setiap satu ni kita bagi. Okay, dapat ini. Setiap satu ni kita bagi 25. Kita akan dapat 180. Ini pun bagi 25 dapat 1200. Jadi kita dapat kos meter persegi. Bila dia perlukan. Kan? Bila kita buat check and balance lah. Kita tengok kan. Okay, kita dah lama pada pengalaman ni. Kalau pengalaman kita tu kita mengira benda macam ni lah. Nah, kalau tak kita tak nampak eh kenapa harga kemasan dinding ni sampai dekat hampir RM100 pun kita persegi? Ha. right? Jadi kita cek-cek, oh mungkin dia banyak layer ke, pakai dia punya apa ni, weatherproof ke, ataupun special punya painting ke, sebab itu harga dia meningkat naik. Kerana kita tahu je norm, yang kebiasaannya mungkin sekitar-sekitar ini saja. Ha. So, jadi nilai ni bagi. Untuk rakan-rakan yang join diploma Professional, nanti saya akan bagi detail lah dalam tapi saya rasa dah ada dalam slide juga. Okay? kalau tak ada saya akan bagi detail tu kawan-kawan kita yang join hari ni secara santai ni ha, dapat tengok macam ni lah ini dapat tengok macam ni saja kan okay? tapi saya percaya yang dah ada tahun ni yang dah yang dah hebat-hebat kan jadi bila ni ni kacang je lah ada yang dah ada, ada, ada uh, yang dah jadi quantity surveyor engineer uh, so <coughs> ok jadi kemudian uh, peratus jadi kita nak kita namakan apa, ni pengurusan tapak. Pengurusan tapak ni bukan pengurusan aktiviti semata-mata. Dia akan reflect pada kos. Dia akan reflect pada kos juga. Kita nak tengok, tak pantau. aspire supaya balance antara duit yang kita bayar, yang kita keluarkan dengan progress yang kita capai. Man. Dan kita tengok juga overall kalau nak buat projek, kalau kos control, kita kena tengok di sini. Peratus. Ini ada bajet dia ni. Ha, ini 3% saja. Jadi lima peratus. Mana yang paling mahal sekali kita tengok. Ya, Okey, kerja-kerja bawah sepuluh peratus. ada lagi kerja bumbung. Dua peratus daripada total. Total cost. Okay. Hmm. Jadi kalau rasa tak pernah sabar, kita refer yang lepas-lepas, kita check dia punya specification. Oh, patutlah bro ni mahal. Dia pakai aluminium. Harus saja contoh. Eh. Contohnya dia pakai. Ha. Hmm. Jadi itu indikator dia. Indicator. indikator. Lama-lama kita akan biasa kan. Okay. Jadi kita akan tahu. Ha, yang berapa persen total cost. Sekarang ni kita tahu. Ha, tapi kita menunjuk pada orang. Okay. Kita simpan dalam kepala kita. Tanpa ada satu. Ha, satu. Ha, uh, Buklet lah. Ataupun satu rekod. Yang perlu yang kita kena refer. Right. Okay. settle pelatuh ni. Okay. Right. Maknanya bahagian ni. Okay. Settle bahagian ni. Internal lah. Kemudian kita nak tahu dia punya hari ni. Berapa lama. Eh, nah ini saya cuba create 25 hari ni. Projek kecil je 25 meter persegi, 25 hari supaya kalau kita print kan, eh, kita print tu tu 25 hari je Boleh boleh lagi kecil tapi tak jelas lah. Okay, jadi untuk ni ni sampai 25 hari. Eh, 25 hari je. So kalau nak buat terus print sampai 25 hari pun boleh. Ada yang orang nak buat separuh-separuh pun boleh juga. Ni ni, ni equal lah. Maknanya uh, kos bagi dengan 25 hari. Tapi ada kontraktor tak setuju. Right. Sekarang dia punya initial cost tu lebih mahal So dia letak sini lebih mahal Boleh lah pun boleh Nego lah Nego Tapi overall Inilah cost dia RM3,500 Okay ha, Kemudian kerja-kerja substructure Okay Kita lah kata 3 hari Okay Kita buat daripada sini sampai 3 hari sini Lepas tu lepas kerja substructure Turun balik baru dah boleh buat kerja-kerja Kerja-kerja ha, ha, Superstructure Itu rangka bangunan ha, Building frame Mesti lepas, lepas tu Sambung sini Okay jadi kalau tak siap yang ini, foundation, sebab bila-bila yang tak siap juga. Ha, okay. Boleh ke ni? Boleh, boleh. Ya, cara tengok dalam dalam slide ni, kecuali kalau tengok pakai handphone memang tak nampak lah. Ya, pakai handphone nampak halus je. Kalau nampak, Alhamdulillah. bila kita siapkan dia punya rangka bangunan, dah rangka bangunan ni maknanya kolom siap, rubin pun siap, barulah kita boleh pasang bumbung, saja, Rumus structure kita boleh pasang. Ha? Jadi kita letaklah rumus acah sini. Ya okay, kita letak sini. doa. Ha? Mungkin ha, kita boleh buat tiga habis saja. Tapi kita just letak kat sini yang tengok macam mana. Ha? So, pasal apa kita tak, yang bawah ni dah dummy. Dia bukan kritikal aktiviti lagi yang ni. Ha, so semasa kita buat, buat bumbung, dah siap sebahagian, kita pun pasang dinding. Okay, dah siap kita pasang dinding. Ha? dia bukan boleh buat seletak dinding dengan bumbung ni nanti kena tukul datuk atas kepala orang pasang-pasang bas bawah lagi dia kena ada sikit gap tu tak boleh orang daripada atas buat kerja orang bawah pun tengah buat kerja juga bahaya dari segi safety saya rasa ada larangan begitu okey saya okay. uh, ingatkan dia mesti tadi tak ada hmm. so begitulah seterusnya kan, okay. nah, hari ni bumbung Wah, ketika buat bumbu ni, kita pasang dinding juga. Ha, kita pasang dinding. Akhirnya nampak dia punya kita kerik lah. Macam sama hmm. pun. Ataupun lebih sikit. Ataupun ini siap dulu pun tak ada masalah. Okay. Kemudian yang ini pula uh, dinding dalam. Uh, dinding dalam. Ada uh, dia sama buat dinding dalam lagi. Sini. Kemudian pintu. Bila siap dinding, barulah pasang pintu. Barulah buat plaster. Ha, uh, kemasan dinding. Ha, uh, mungkin plaster tu banyak. So kita ambil sebahagiannya. Kita boleh mula dah. Dah siap dinding, sebagainya, dia buat plaster. Tapi kena ingat, kena jangan lupa kerja-kerja plumbing. Kan? Okay. Masa sebelum plaster tu, nak kena pasang lupa. Ha, jadi itu bagi kita logik. Itu dipanggil logik sequence of activities. Ha, itu dipanggil. Okay. kita tutur, tadi dalam cerita itu, ha, dia, dia, tak ikut logik, dia ikut turutan. Ikut elemen by elemen. Tapi bila buat, ha, bila buat, dia kena ikut logik sequence of activities tak mungkin bumbung tu siap boleh naik boleh pasang kalaulah struktur uh, dia punya roof uh, roof lah. building frame tu tak siap column tak siap rubim tak siap no, tak ada apa ha, so jadi itu logik dia nak kena fikir mana boleh kita nak dia punya uh, lantai tak lantai kan lantai ni lantai bangunan oh di bawah sub substructure semua kan okay. jadi tengok bawah ni ha, okey dia ada paip buangan Kan okay, sebelum kita buat concreting tu, baik bawah tu nak kena pasang dulu. Ha, jadi kita ada lah sikit sini, logiknya. Kalau kita tak letak hitam kat sini, kita letak dekat sini. Kan okay, pada time pipe tu kat bawah lantai, kita kena head balik. Ha, jadi yang ini dia alertkan kita. Yang mendahulu yang mana kemudian. Yang mendahulu mana, mana kemudian. Ha, senarai ni mungkin dia tak ikut turutan. Ini ke elemen. Tapi kedudukan yang ini tu mesti tengok. Belakang berapa dulu mana dulu mana kemudian. Ha, yang ini ni dia beri kalau ni buat empat hari, sorry, daripada orang Ni 3 hari, dah tarik 3. Yang ni tarik 3 juga, ha, ni kita logik. Kalau tak tiga hari sini ke, tiga hari sini ke, ha, kita nak kena fikir. Itu itulah. immediately selepas siap dia punya lantai kerja-kerja substructure, dia akan mula kerja-kerja super which is untuk, untuk uh, building frame. Kan? Okay. Ha, begitulah sampai seterusnya. Ha, ini sikit, uh, tak sampai, sampailah. Selesai. Kan? Okay. Logik saja. Uh, tapi logik pun jangan pasal copy paste copy paste je. Kan sebab pun dia punya nature lain-lain. Kan. -lain. Uh, tapi mesti ada pipe buangan uh, sebelum uh, lantai bawah uh, kita siap konkrit. Uh, mesti sebelum plaster pastikan wiring dah ada dulu. Kan uh, wiring dah siap dulu barulah boleh plaster. Kalau tak nanti dia hack balik dinding uh, uh, plaster tu apa tu uh, kontraktor pun buat sendiri. And depan dia tutup sendiri dengan dengar apa, apa apa ni apa, -apa yang... ha, right. Okey. Okay. Okay. Ha. Jadi uh, lepas tu kita buat bila dah ada semua ni barulah kita buat pengiraan. Ha buat pengiraan sini kan. Okay. Ha pengiraan maknanya macam nak kira ini dipanggil jumlah kos yang diperlukan bagi setiap dalam sehari ha, hari yang berapa kita akan nampak yang paling banyak telah pakai duit kemudian ni kos terkumpul baru dah dapat kira dia punya peratus kemajuan kerja Okay. so jadi macam mana nak kira tuan kena kira step by step dah siap yang ni kira ni dua hari dah masukkan semua sekali ni kita kena mari ok kalau yang ini hari yang diperlukan 25 hari so kos dia 3,500 bahagi 25 dapat 140 eh, okay. tulis kat sini 140 4500 3 hari 1500. Tiga ha, 3000 3 hari 1000. 10000 untuk bumbung buat dalam masa 6 hari. tujuh. Ya. Dah begitulah seterusnya sampai yang last Sampai sini. Maknanya kalau kerja luar ha, dia ada 4 hari ni. 4. Ha, so bagi dengan 4 dapat 1000. Ha, setiap satu setiap hari ni wakil 1000, 1000, 1000, 1000. Kita boleh tukar juga angka ditulis tulis kat sini boleh juga cuma nampak crowd crowd tak sangat. Ha. ha jadi kita boleh buat dek, kalau kalau kita ruang tu besar, kita letak dalam Excel. Dia terus project down, dia terus kira ke bawah tu. Okey. Okey. Ini dah ada kat sini. Maknanya ini cost bagi dengan bilangan hari kat sini. So kau bila dipanggil cost diperlukan dalam sehari. Maksud sehari sini set hari ni. Hari ni ha, berapa cost dia pakai. Hari ni berapa cost? Hari ni berapa cost? Ha, jadi kalau hari ni ni ada berapa aktiviti? Ada dua aktiviti. Ha, satu aktiviti sehari kosnya RM140. Aktiviti satu lagi kosnya RM1,500. Jadi ada berapa? Ada dua je. Jadi RM140 tambah RM1,500. Dapatlah jawapan kat sini. RM1,640. Okay. Okay. Ha, boleh, boleh, boleh. Ha, okay. Iskandar. Okay. Boleh nanti kita. Kita bagi nanti. Contact saya nanti. Ha? Uh, saya tadi saya dah bagi nombor telefon saya uh, okay. nombor telefon saya 097732512 ah uh, okey saya tulis sekali lagi okey hmm uh -huh. right uh. so Okay. Ha. So, jadi kita dapat saya, ini ialah kos bagi satu hari. Ah ini, ha, ini satu daripada mana? Ha, pasal dia sama ni kan? Ha, dia pakai dua aktiviti. Satu kosong tambah seribu lima ratus. Nampak sini balik. Hari yang ketiga ni pula, hari yang ketiga, hari yang ketiga sini ni. Dia ada beberapa aktiviti. Jadi kita tengok, kalau bila buat pergi dah, kita tengok betul-betul. Ha? jadi kita, kita tengok bawah. Jangan lupa tengok bawah, ada satu kotak kat sini. Kan, okay. jadi satu kosong tambah 1,500 campur dengan 666.67 jadi 2,306.67 sini. Apa maksud ni? Mana inilah kos yang kita perlukan atau yang kita boleh claim ke bahawa bergantung kepada kalau ini berdasarkan pada dokumen tender inilah yang kita boleh claim daripada klien ha, duit macam ini. Kan? Ha, kalau kita sebagai kontraktor lah yang boleh claim. Kalau kita sebagai developer pula duit yang kita bayar pada kontraktor. Kan. Kalau kontraktor pula nak bayar pada supplier pada subcon kena ada create sendiri cash flow yang lain. Ha, duit dia dapat, ha, duit keluar pada subcon lainlah. Ini duit klien bayar kepada mincon. Ha. Boleh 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 faham ke? Boleh kan? Boleh eh? Ha. Ha. faham kena ha. masuk kelas ha. Ha. Okay, ni dua, ni dua, ha dua, ayat keempat dua. Maknanya 140 tambah 1000. Ha, jadi, dapatlah banyak ni. Ha, jumlah. Jadi kalau yang ni banyak ni. Ha, katalah ini yang contohnya hari yang ke-13. Ada berapa hari yang ke-13 ni? Ada satu di sini jangan lupa yang prelim ni satu, dua, tiga, empat. Ada lagi berapa? Ada empat saja. Jadi setiap kos per hari ni, satu empat kosong, tambah tujuh lima kosong, tambah lapan ha, ratus, tambah juga empat enam enam poin enam tujuh. Jadi kita akan dapat yang ni. Ha, jadi ikut nak. So, sampai dah seterusnya sampai habis. Ah ha, itu maknanya kos ha, bagi setiap hari. Kan? Ha, bagi setiap hari yang kita perlukan. So ha, apa maknanya kita nak macam nak cari peratus. Untuk dapatkan peratus, kita kena kira kumulatif. Kos terkumpul bagi setiap hari. Ah ha, kita kira kos terkumpul. Maksudnya apa kalau hari pertama ini, okay, hari pertama, okay. ha, jadi samalah hari pertama. Hari yang kedua berapa jumlah terkumpul? 1640 tambah 1640. Jumlah dia 3280. Hari yang ketiga kumulatifnya 32 tambah 2306 23, 20, 0.67 dapat ini. Dia tambah lagi jabak sebelah ini. Sama hari yang kelima, hari yang keenam 6 kan? Sampai sini. Sampai seterusnya dapatlah 45,500. 45,500 mesti sama dengan 45,500 sini ni. Jumlah ni. Jangan lain. Kalau lain mesti silap sama. Haa tak boleh beza. Eh, ada orang tanya, kalau RM1 boleh tak? RM1 tu mungkin boleh lah. Kita pasal dia sale tiket Tapi kalau beza RM10, apalagi kalau RM100, apalagi kalau RM1,000, pengira tu salah. Ha, salah pengira tu. Okay. okay. Ha, jadi dapatlah Jumlah, jumlah ni. Okay. Memang hari ni mungkin sama-sama nak -sama tengok kan. Ha, pasal kita tak ada kertas kat depan. Ha, nanti WhatsApp saya nanti, saya boleh bagi template ni lah. Okay. Ha, bagi template untuk buat pengira sendiri. Right. Eh. Ini, so, A guna Excel. Anda uh, tak Excel, Excel? Excel. Excel ada ada calculation formula sekali kan? Bro? Ah ada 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 hmm, ada. Ada dalam slide ke dalam slide dia ada contoh formula tu. Ah okey okey okey. Nanti kita akan balik. nanti kita akan kita akan revise baliklah kan. Mm -hmm. Jadi, kita akan set ha, kalau yang yang ikut kelas tu nanti kita akan yeah, set yeah. satu yang lain untuk kita yeah. detailkan mana faham sebagainya kita buatlah. Mungkin okay, dua hmm. malam ke Pukul 8.30 hmm. sampai pukul 10.30 ke macam tu lah Kan? -hmm. Boleh nah, Hari ni pasal kita buka tu kan Ada kawan-kawan nak dengar sekejap Ada nak tunggu petang Ada pagi saja. Ha, jadi mm. uh, Saya just throw uh, Dia punya idea macam ni lah Okay okay. Hmm. okay So kemajuan kerja pula Peratus ha, Ini senang lah bila dapat peratus Maksudnya hari pertama 4% peratus. Kita dah tahu dah Hari pertama terjangkai Bikut pelancangan kita Kena siap 4% peratus. Hari yang kedua 7% peratus. Hari yang akan ni ketiga 12% Macam mana dapat peratus ni? Nilai yang mula, -mula nilai ni. Sorry. Nilai ni 1640 Bahagi dengan yang akhir ni 45,500 darab dengan 100 kita akan dapat peratus untuk bahagian ini. Kalau nak apa ini 3280 bahagi dengan 45,500 45, 45, 45, 45, Darat 100, kita akan dapat 7%. Jadi yang ketiga, bagi, dapat kali 100, dapatlah. Sampai rasa kata Ini ialah planning jangkaan kita. Tentulah yang sebenarnya dia tak akan perfect macam ini. Men. Tapi ini kan sebagai guideline. Sebagai panduan. Nak tengok setakat mana progres kerja, kerja kita. Nain. Ha, jadi kalau tidak nanti tiba-tiba 50%. Tiba-tiba 60%. Ha, bulan lepas ni. Mana datang peratus? Kan? Okay. Jadi kita tak dapat bagi. Kalau orang tolak. Katalah kita claim 70% untuk claim duit ni. 70%. <coughs> so kita tak ada jadual. Pengiraan mana tidak ada. Ha, so dia kata kau ni claim lebih ni. Potong 10%. Dia potong 10% jadi tinggal 61%. 60% lah tinggal. So istilah kita dapat 3, 1, Kita hanya dapat 77 ribu. Kan? Okay. Tapi bila kita ada jadual. Kita boleh tanya dia. Bos. Kenapa potong sampai ni? Ha, pasal. Kadang-kadang eh, ada, ada kecenderungan. Klien ataupun. Yang bertanggungjawab ni dipotong sikit lah. Dia tahu kot dia klip lebih ke. Tapi kita ada jadual kita. Tak bos, saya 70% ni tak? Bos, bos boleh check tengok. Kat mana saya? Kalau ikut perancangan, saya mesti siapkan kat sini. Saya mesti siapkan semua ni. Everything activity uh, on the left, ha, saya dah dapat siapkan semuanya. Ini gambar-gambarnya. Ha, jadi kalau bos tolak, dia punya saya 10%. Ha, jadi 60% kat sini. Maksudnya di sini apa 60% ni? Kita tunjuk lah Maksudnya di sini, yang saya buat sini buat tak bayar. Yang buat ni saya tak bayar. Yang ni tak bayar lagi. Which is unfair lah pada saya. Kan? Nak tunjuk macam itu. Kan? Tapi janganlah agak garang. Dengan klien ni nak kena lembut-lembut sikit. Eh, panggil bos, bos manja okey Kan? So, so, maksudnya, kita nak kena tunjuk. Kita nak tunjuk fakta kita. Sorry bos, saya kira ni begini-begini. Ni begini-begini sebagainya kan. Ha, jadi, ha, biar mana kita ada alat untuk kita counter balik apa yang telah diberi itu. Kan? kan dia nego kan, nego. Ini kenapa dia kita pun nak nak bagi justification kita juga. Kan? Ah ha, begitu juga dalam dalam penentuan kadar harga, dia ikut justifikasi kita juga. Hmm. So dapatlah kat sini dapat berapa peratus kan. Dan dia kalau pakai Excel ni, kita boleh draw kan. Sama ada real S curve ke macam ni pun terpulanglah. Ya sepatutnya realnya bawah tu sikit sebagai ini. Ini pun adalah tentu. Habis ni kita set tu pakai pakai ha, pakai komputer. Okay. Katalah projek baru ni kita nak adjust sikit. Ha, kita kata sini nilai je projek besar sikit projek ni kan. Okay. Kita kata ini 50 meter persegi. Ha oh, okay, persegi. Okay. So ini kita kata 8000. Contoh ni saya markup je ni. 8000 contoh dia. Yang ni double double kan je. Ni ada 9000 contoh eh. 9000 ini kita nak 6,000 Uh, Prof datang ni sikit <coughs> Boleh ya? Contohnya kalau uh, This is estimation cost And estimation schedule Okay So actual hmm? I say macam tadi Yang Prof bagi beberapa hari ni kan Okay Katakan kita nak Dia nak super impose balik ke Ataupun nak edit balik ke Dalam schedule sama Better Ataupun kita buat Berasingan Ah Okay right. so, Bagus pada Pada sheet yang sama Jadi Uh, katalah maknanya uh, kita patut 3 hari tapi kita tak dapat kan. Katalah ini patut 3 hari. Yeah, yeah. kita. Dia tiba-tiba jadi ke hari. Kan? Yeah. Jadi kita kalahkan kita kalahkan uh, merah ke. Kan? Mm -hmm. Eh? Yeah, ya, automatically yang ini pun nak kena beranjak. Eh? Kan? Mm -hmm. Ha, nak kena beranjak. Bagus juga kalau kita create Excel ini, kita buat dua kolom. Mm -hmm. Actual, planning, actual. Boleh mm -hmm. juga kan okay, kita buat dua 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 layer kan okay, dua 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 line kan okay, uh -huh. atas satu item maknanya sini ni kata item untuk superstructure ni yang, yang so kita create ni sini memang kita, kita merge lah dia punya dia punya cell kat sini so kita okay. buat dua dua column kat sini dua dua line kat sini oh, jadi kita okay. nampak lah yang ini sampai sini lepas tu actually ha, dia dia belajar sampai sini belajar sampai sini yang ni pun bergerak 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 lepas tu dia everyday kita kena update Ya hmm. sepatutnya. Bawa lagi yang, yang delay tu kita warna kamera lah ataupun warna warna lagi. kamera, warna kamera. Yes. Ha. Ha. jadi kita akan nampak kat situ. Ha. Jadi bila kita lepas tu kita plot dalam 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 SKF ni, okey. Bila dapat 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 dia punya ni, kita plot kat sini kita tahu. Kalau lah uh, titik yang yang sebenar itu uh, bawah kepada line ini maksudnya kita behind schedule orang na na dia kalau nak muam-mua -mua aja. kalau dia berada di atas uh -huh. kalau dia berada di atas mana uh -huh. kita hit of schedule On oh, uh -huh. schedule lah ah ha, schedule dia mm uh -huh. ya yeah. so tapi kita akan tahu ya, uh, kan okay, bila ada peratus kat sini ni kita akan tahu lah ni kecil ni kita besarkan sikit mm uh -huh. ha so uh, kita akan nampaklah ukurannya berapa berapa persen jarak dia gay Maksudnya berapa 5% behind uh, Berapa sebagainya kita akan boleh nampak so, Bila hmm. dalam, dalam dalam side meeting se, se Sepatutnya lah kan? Yang sepatutnya kita Kita pancarkan ni lah Work program yeah. ni uh, uh, Planning actual yes. Planning actual kan Tapi ini projek yang mudah kan hmm. Projek rumah aja senang kita monitor Kalau lah kalau projek besar-besar Hospital uh, apa ni yang besar-besar complicated tapi kaedahnya hampir sama cuma complicated tu dari segi dari segi duration tadi tu kan dari segi duration ha. kalau buat projek tu mengandungi beberapa blok kita kena ada master plan setiap blok kena ada work progress sendiri ya yeah? setiap blok tu ada satu work progress sendiri kenapa mungkin team yang lain yang buat dia akan monitor projek berkenaan nah. nah ini satu bangunan senang ha huh? uh, so jadi ini SQ ni untuk kita nak nak dok dekat sini. Nak tukar-tukar kat sini ni maksudnya kalau kalau bawah behind uh, kalau behind schedule jadi berapa persen jadi kita ada recovery plan. Recovery tadi kita tengoklah dekat mana. Ha yang kita delay tadi tu. Ha kat mana dekat sini kat contoh delay. So, macam mana ni dah beranjak-beranjak ni macam nak squeeze balik. Balik kepada jadual yang asal. Ha, jadi tambah pekerja ke tambah mesin, tambah waktu, waktu bekerja ke. Itu antara beberapa strategi yang, yang boleh kita fikirkan lah. Kontraktor lah kena fikirkan macam mana, sebagainya. Kita semua dah buat, belum letuh semua kan. Cuma kita tidak buat dalam bentuk jadual. Everything bincang-bincang jalan, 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 So, cuma kita risau takut ada argument. Nanti masa call, klaim kita banyak. Kita dah dipotong oleh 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 klien. Ya, jadi macam mana tu? Eh, ha, jadi mana kita nak kena balance kan? so, ini eh, mana nya? kita kena sit down lah kalau ada percanggahan antara klien begini kita yang kita claim, kita bukan sengaja claim extra ini according to work program kita hmm. kalau kalau dia, yang biasa dia potong tu mungkin klien merasakan bahawa kita selalu claim bagi peserta extra hmm. so ada lah sikit lah 1-2% extra yang tidaklah sampai 20% extra 20% extra tak macam itu ya yeah. Okey. Jadi uh, saya, uh, dia ada yang ni uh, sebenarnya saya nak bagi yang kosong ni untuk kira. Kan? Uh, ini uh, yang kosong. Uh, ini sama tadi macam tadi lah tapi sebab dia format dia sama ah uh, tak ada masalah lah. Kan? So ini sama lah. Kan? Uh, kalau dalam kalau dah dalam exact exact simple ni kita bagilah yang kosong macam nilah penuhkan bagainya. Hmm. So ini ialah subjek apa apa ni pengusaha tapak kan. Uh, kemudian next ialah kita panggil uh, penyeliaan projek. Ah uh, penyeliaan projek tu lebih detail lah. Android, dia punya dia punya item dia lebih detail lagi. Uh, kemudian uh, bila sebut penyelia ni menyelia material, kat mana kedudukan material berkenaan. Uh, kat mana dia perlukan pekerja ni, uh, lebih detail. Hmm. tapi tidaklah sampai te perlu tepat betul apa gambaran kita macam mana itu jelah. Pasal hidup kita ni dia tak ada tak pernah ada tidak pernah tepat kan. Ya. Ah eh, jarang ketepatan tadi berlaku lah. Eh, dia range, dia range. Plus minus 5% ke dan sebagainya lah. Kalau kita hidup kita tepat, manja memang pasangan kita pun pening kepala nanti. Eh, semua nak tepat, nak sharp je. Maka nak kena tepat pada waktunya, nak keluarkan tepat pada waktunya. Eh, bagus. Ha, tapi kadang-kadang tak tercapai oleh kita manusia yang biasa ni lah kan okay. tapi jangan klik ha, nak disiplin sampai ada punya apa stres pula kepada family ha, kadang-kadang orang nampak kita stress. nampak kita je stres je kan okay. anak-anak nampak kita pun stres je something wrong dengan kita lah bukan dengan mereka kan okay. walaupun kita ni nampak oh, bagus berdisiplin begini ni tapi kalau orang stres dengan kita kalau orang stres kita takkan nak biarkan stres tu tak? Jadi kita nak kena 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 moderate sikit. Ha, supaya orang happy dengan kita. Hidup kita nak seorang gembira dengan kita aje. Kan bukan nak seorang ikut kita semata-mata. Kita nak minta orang happy dengan kita. Ha, tapi happy pun kita ada prinsip dan sebagainya lah. Kan. Ada orang suka orang takut dengan kita kan. Ha, macam orang yang ada ha? ha? macam orang yang ada yang ada apa nama ni uh, uh, PhD ke tinggi dia ingatkan dia pandai semua sekali So dia dia create stress. Bila lagi bila bercakap lagi payah orang faham, ha, lagi happy dia. Ada juga macam gitu. Kan? Ha. So jangan don't create stress unnecessarily kan. Ha, itu je sebenarnya. Ha, kalau tidak nanti lama-lama kita yang stress. Bukan orang stress. Ya, macam sekarang ni, kan. saya selalu duduk sebut lah. Bila kita bersara ni, kan. bila kita bersara, kita, saya, uh, setakat ni okey lah. Alhamdulillah mana kita boleh share. Kita boleh dulu kita buat. Ada orang profesor-profesor profesor ni kan bila pencet dia tak nak buat apa dah. Dia tak buat apa. Dulu orang panggil dia bercakap, bagi kinok, buat paper, bangga dapat geran juta-juta dan sebagainya. Bila dah pencet, dia nak bercakap dengan siapa. Bahasa hidup dia pada waktu itu, ya di kalangan orang-orang kayangan dia. Kayangan lah maksudnya. Umang uh, among them sahaja. Eh? So kita beritahu kadang-kadang, kadang-kadang kawan-kawan kita, prepare 5 years before retire kita do something kan buat benda-benda yang mungkin ah uh, pada kita uh, yang kita happy dan dari segi knowledge ni kita share kita ilmu kita yang banyak ni yang kita kita nak share dengan siapa lepas kita pencen kan yeah, lepas kita pencen nak share dengan siapa uh. so kalau kita tak tahu sasaran uh, ilmu yang banyak tu rugilah kita pencen bukan macam luar negara umur 75 umur 65 jadi dekat, dekat Indonesia pencet paling awal 65. Ya. Ha, kalau dekat tempat lain mungkin umur 70. Kita umur 60. Ha, kalau kita banyak sihat terus segini. Daripada sihat jadi kan? sempurna. Ya. Sorry saya <laughs> cakap. saya so, cari something. 5 tahun sebelum ditayar cari. Apa hobi kita? Buatlah. Tapi ya, hobi yang biasa tu biasa. Ha, eh, masuk sekejap je. Ilmu. Ilmu ilmu kita yang banyak ni kita ha, nak siapkan share. Masuk sekejap ha. Jadi jadi rugi kalau kita tak kalau kita tak berkongsi. Kan? Right? Rugi. so itu je kan maknanya kita relax sebagainya lah. Kan? So, so far alhamdulillah mana kalau saya, kita pun saya bersara pada tahun 21. Uh, join duduk lagi dekat retail space je. In fact kalau dia di hujung saya pun dah nak habis kontrak saya ni. Hmm. So kita pun lagi terlalu kita share. Sekarang ni senang kan ni Ha, sekarang senang, buka je komputer, bagi link Zoom, cakap je. Sampai dapat manfaat, dapatlah manfaat. Okay. Ha, jadi sekurang kerja kita nak tumpahkan ha, something ni. Ha, ada kadang-kadang ada, ada imbuhan. Ada kalanya kita dapat, ha, apa? kita beri imbuhan pada orang. Dan beri imbuhan dalam bentuk duit, tak ada. Kita beri imbuhan dalam bentuk sedikit perkongsian yang, yang, yang ada. Hmm. So, yelah kita harapkan kita sihat lah. Kan. Okey, ha, eh, cerita cerita lain sikit lah. Okey, jadi yang ini, yang ini ni maksudnya uh, sama lah kan. Kalau siapa yang berminat ni pun boleh. Uh, boleh, tapi yang yang ini kita memang share lah dengan yang register sebagai student ni, yang lain-lain uh, boleh uh, kalau, tapi ni simple je lah. Kan, okay. kita buat projek kalau macam yang projek lebih complicated. Tapi konsep tadi tu, uh, kita kena ada yang ni. Selagi tak ada yang ni, uh, harga yang ni kita tak boleh buat proper tak boleh prepare cash flow. Ha, tak boleh prepare. Ada juga kaedah juga kalau nak boleh prepare, kena ada satu formula. Ada satu buku dipanggil Batters, Batters battle lama dah buku tu. Dia ada keluar satu formula, ha, bila kita masuk contract sum, ha, kita masuk duration, dia akan keluar dia punya SKU berkenaan. Tapi dia tak dia tidak menggambarkan elemen Tak menggambarkan elemen sangat tak nampak. So better kita buat detail management, tak nah, uh, detail dari segi item dia uh, ha, dapatkan dia punya harga and then ha, kita kita buat macam ni lah. Ha, item apa masuk sini. Saya bagi contoh satu yang lebih detail je. Eh. Ha, kita dah di penghujung sesi ni sebenarnya. Eh. Saya expect habis dalam pukul 4.30 minit. Okay, je, eh, saya nak cari satu yang detail saya tengok. Yang detail. Okay. Uh, Prof, maksudnya tadi yang apa timetable eh sorry uh, yang program hmm. kita boleh guna juga untuk pemaju kan because Boleh pemaju, boleh uh, boleh sebab boleh ni dia, dia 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 just biasanya dia, dia akan bagi dia punya master program saja. Betul betul. Dia ha. akan bagi dia punya ni kan apa hmm. ni punya program. Hmm. Boleh guna yang sama ni. Uh, Konsep yang sama. selagi selagi kita kita tahu apa item mana dengan harganya kita boleh buat kan okay? jadi katalah katalah pemaju ni contohnya satu blok sah, kita kita blok by blok lah katakan. Okay? satu row lah row by row ke okay? row ni dia ada katalah 10 unit contohnya eh yeah? 10 unit dia dia repeat lah kadang-kadang uh, dia biasa kalau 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 uh, housing ni uh, ada orang prefer dipakai nama satu lagi line of balance kan okay? line of balance ni saya pun tak bermahir yang kita perlu study sikit Uh, pasal apa dia uh, unit unit dia identical kan okay? dia sama dari segi design tak uh, jadi mana dia ikut team ini buat yang ni ini buat yang ini team buat ni tapi kalau aktiviti tu kita senaraikan betul-betul mm -hmm. uh, akhirnya uh, kita dapat tahulah perekat substructure setakat mana perekat dia punya super structure apa yang patut kita buat kan jadi kita boleh pakai kita tahu pun tak ada masalah kan mm -hmm. uh, okey ya okay, yeah. untuk untuk projek kecil-kecil pun Ah, uh, projek kecil-kecil pun. Ha, ya, Okey. Nah, jadi kalau untuk projek kecil lagi mudah. Kita sebenarnya nak educate rakan-rakan kontraktor -rakan yang G1, G2, G3 ni supaya menghayati perancangan kerja ni. Yang atas-atas G5, G6, G7 dia dah ada di engineer dia dah ada profesional. Ya. Eh? Jadi mungkin tidak ada masalah pada owner lah. dia dah gaji kan. Yang bawah ni, dia rasa macam Allah mahu buat program CPM. Dengar kata CPM lagi kan. So dia rasa macam jauh kan. Tapi kita nak simplify. Jangan suruh saja. Bagi template. Eh, bagi template. Ada ada agensi-agensi kerajaan mungkin suruh kontaktor buat. Eh, so kita buat projek-projek yang RM500,000 ke atas lah. Suruh buat. Tapi template tak diberi. So akhirnya dia suruh orang lain buat. Dia suruh orang lain buat. Habis suruh orang lain buat tu, Tata dia pun tak faham. Ha? Dia pun tak faham. Jadi, uh, rugi lah, rugi kan. Dan tak apa yang disambil oleh kontaktor, orang yang suruh pun tak faham apa yang kontaktor buat. Akhirnya simpan dalam drawer. Dia tak boleh digunakan sebagai asas untuk kita monitor projek di tapak. Ya. Yeah. Ha, so, jadi rugi. Jadi, maknanya orang yang kita suruh bagi template, buat betul-betul, Ha, mungkin jika ada template jika local authority dia ada ada template sendiri akhirnya standardnya. Dan mungkin bila dah okey semua sekali, ha, dia pun boleh impose pada contractor Bila you submit tender, you kena submit sekali tentative punya contohlah kan ini. Jadi nampak seragam Ah ha, jadi tahu mana dulu mana kemudian ada. Itu itu saya pandangan kan. Ya ha, pasal daripada dulu sampai sekarang ni kita nampak tidak ada improvement ha, dari segi kawan-kawan kita contractor lah Ya, yeah. so dari segi apa? Dari segi ialah uh, maknanya projek monitoring lah. Kecuali cara-cara -cara yang biasa lah. Anda buat macam ni, dah buat untuk lebih dulu, dulu untuk banyak ni, ni banyak ni. Nampak ada progress dari segitu saja. Tapi in terms of management, in terms of uh, teknik penyeliaan nampak sama saja kan. Uh, Allah kan mungkin ada, ada, ada. Kecuali sendiri punya improve lah. Ha, nah, kebetulannya dia memang ada degree kemungkinannya dia anak dia pada diri dia, dia boleh bantu tu okey lah. ini kita talking about daripada zero ni eh, daripada zero Mas sekarang ni dah berubah yang jadi kontraktor banyak orang yang muda, muda walaupun mungkin tidak ada related punya knowledge dari segi bila teknikal tapi dia ada knowledge dalam bidang IT dan sebagainya dia boleh absorb lah dia boleh adapt dengan cepat ni dulu-dulu memang payahlah lah pengalaman saya buat kursus-kursus ni bila kita bagi simple macam ni, wah dia cakap ha, dah 20 tahun jadi kontraktor. Ini baru kali pertama isi ha, isi belum macam ini. ni. Tapi bila kita guide dia, dia tahu agak-agak lama. Dia duduk, dia sit down, dia baca. Oh, ini berapa hari, ini berapa hari, ini berapa hari, dia tahu. Kan? Right. So, maknanya ada keinginan untuk improve. Tapi how? Macam mana cara dia? Right? Okay. So, um, okay, kita balik kepada slide asal. Uh, masalah asal tadi? Uh, yang yang ini tadi. ya Oh, yang ni. Oh, saya nak yang ni tadi. Saya nak tunjuk yang ni tadi. Ha, eh? ni yang ini uh, ini ada lebih detail. Ha, uh, ni yang lebih detail. Okay. Maksudnya sini, prelim, uh, substructure, foundation, stump, ground beam, sebagainya. Ha, ini kita akan jumpa nanti bila kita buat uh, Penyeliaan projek. Uh, tadi, pengusaha tapak dia pasal intro. untuk akan datang, kita bagi yang lebih detail. Bila bagi lebih, konsep dia sama juga. Cuma pengiraan nanti jadi banyak sikit. Okay. Boleh tak kita nak pakai Microsoft Excel? Eh, Microsoft Excel pula. Microsoft Project. Okay. Ha, boleh, tak ada masalah. Microsoft Project boleh. Sama juga. Selagi kita boleh activate dia punya cell tu, ha, boleh buat pengiraan, okey. Kalau versi yang lama, yang dulu-dulu, versi baru ni saya tak pasti macam mana lama dia tak check kan. Ha, jadi maknanya dia tak boleh nak buat calculation. Jadi bila kita buat dalam Excel, kita export dalam Microsoft Project. Ya. Nah, Kadang-kadang kita ambil Microsoft daripada Microsoft Project, kita export ke sini. Tapi biasanya ia Excel ni lah. Yang kita export ke kepada Microsoft Project. So kita akan nampak persentis dan sebagainya. Sekarang saya rasa dia dah, dia dah upgrade. Saya sendiri pun lama dah tak tengok Microsoft Project. Saya banyak ajar pun pakai Excel je. Nah, Excel ni, ha, ya Excel kan, lebih mudah. Lebih mudah. Cuma limited lah. Nak advance lagi pakai Primavera. Pakai timber line macam-macam lagi software yang ada dekat pasaran ni ikut kesesuaian so boleh kita boleh improve daripada masa ke semasa so yang ini nanti yang ini lebih detail dia ada nampak item-item item kita tunjuk dalam mapping tadi tu bumbung, structure, so wall, door, window, finish dan sebagainya. semua so, yang ini kita kosongkan. Alright. Dulu kalau kursus-kursus kontraktor pun saya print 3 A3 apa A2 kita pering buat dalam grup dia plan sendiri dia yang baca bila dia baca apa dia akan jumpa istilah-istilah yang dia tak faham and then dia tanya ha, ah, waktu itulah mana dia akan ingat sampai bila-bila pun and, yeah. kalau tidak nanti item bayangkan kalau kalau kau buat sendiri dia nak item apa kat sini ikut suka-suka dia je dia letak so as if kita bukan nak menggambarkan apa yang berlaku dekat tapak tapi nak uh, cover keseluruhan apa yang akan berlaku di tapak apa berkenaan. Ha, jadi dia tak dia punya item itu. Jadi ini bukanlah kalau kalau detail pasal formwork, buka formwork, besi, ah, ha, itu pening. Eh, okay. tapi dekat site kita ada buat. Ha, cuma aktiviti berkenaan termasuk dalam apa. Ha, kalau reinforcement, ha, reinforcement dalam baik bagian ini sebagainya. Ha, so dalam frame lah sebagainya. Ada. So, jadi kita tengok setiap satu item tu apa aktiviti yang perlu kita laksanakan. Kan okay. apa lagi? Kan okay. kalau nak buat dia punya contoh okey katalah dia punya frame. Ha, nak frame ground floor slab okey frame. Frame ni dia ada kolom stamp. Ha, so dia ada dia, dia excavation dah dah ready. Ha, so dia kita ada pasang pembo, pasang besi. Ha, besi yang tegak dan juga besi link. Kan okay. jarak berapa? apa? Ha, setiap center to center. Ha, biasanya dalam 6 inci 150 mm. So, macam mana kita nak check? Ha, jadi kita kena bagi lah pegang tu kan. Okay? Ataupun kalau nak, nak betul nak strip betul-betul, ha, sebelum konkrit saya datang. Ha, ya, sebelum konkrit datang. Ya, tengok jarak tu. pasal jarak tu mainkan peranan tu. Ha, link tu. Ha, kalau link jauh sangat, nanti bila masuk konkrit, dia vibrate lagi, mesti tu akan bengkok. besi bengkok, jaket kena pada tepi. Bila buka formwork, nampaklah besi berkenaan tak cantik lah kan macam tu lah. jadi bila dekat-dekat tu dia tak boleh nak kembang semua tu yang ada drawing yang real tu tak boleh ubah kan? maknanya itu yang akan membantu kita atau menjaga kualiti kerja-kerja berkenaan kalau kita dah ubah orang kata 150mm 6 inci dia basuh je dia pakai 100-200 pakai 250 ikut dan je ha, kan? itu antara perkara-perkara yang menyebabkan nampak besi tu bengkok dia sampai ke tepi. Buka nampak buat besi terus. Cepat-cepat plaster balik lah. Ha, sebelum bos datang. Okay. Alright. Okay. Right. okay. Uh, kita, kita pun dah macam pengujur dah kumpak dia rupanya. Okay. Oh, okay. Alright. So. Uh, um, sedikit. Uh, okay. Yang ni. Saya nak share. Yang ni. Pengiraan tadi. Ah, itu secara umum. Ah, nanti yang grup yang telah tu kita akan detailkan lagi satu kali lagi. So yang lain ialah tengok. Oh, sekejap. Eh. Slide dia asal. Okay. Okay. Mm -hmm. Okay, uh, ini dalam slide lah, adalah semua-semua ni. ni yang mm, ah, ini pasal safety lah safety sikit lah. so saya tak, tak nak pergi detail pasal safety uh, tapi basically just konsep lah uh, bila dekat site tu kalau, begini berlaku kan tak saya okay, tunjuk uh, okay. ni common lah sebenarnya pun ni dekat site ni kadang-kadang kerja lambat because of Uh, because of apa yang berlaku dekat site. Ada accident dekat site. Simple je paku, terpijak paku. Kan? Okay. Uh, jadi akhirnya eh uh, tergendal lah kerja tak dapat datang, kena bagi MC, gaji nak kena bayar. Uh, so kalau boleh zero defect, uh, zero accident dan sebagainya. Uh, tapi kita ada prosedur prosedur tentu. Okay, awareness sudah kena ada when come to safety, uh, kan. Okay. Right. Okey, ini semua ada perkara ni. Baik. Nampak kan gambar ni kan? Nampak eh? Ya. Nampak, nampak. okey. Ha. So, ini dia punya side-side bersepah macam gini. Ha, jadi, tak, tak wajar. Kan? Itu buat dekat side lah. Ha? walaupun kita kita kena buat housekeeping setiap kali. Lepas kerja setiap hari. Tapi sebenarnya dia akan beri kita satu seronok lah sebenarnya. Seronok kan? Datang pagi-pagi nampak okey, bersih je tapak. Kita yang bersih kat semalam pun. Ha, tapi kita mula balik nampak fresh every day. So dia akan bukan kita punya emosi. And, dan akhirnya kita buat seronok bekerja. And, kita as a boss eh, so kita culture ni perlu diterapkan eh, di kalangan staff kita mana harus semua nak kena buat sebelum balik. Eh. Ha, semua balik. Kalau tak nanti semua hilang nanti. Ya. Bayangkan kalau orang buka bengkel dengan sepanas banyak semua-semua tu. Tiba-tiba bila petang balik-balik je semua. Yang memang hilang habis lah. Jenom beli lah, ganti lah sebagainya. Itu okey. Tapi bila kalau berlaku kemalangan. Tersepak ni, tersepak sana ni. Jadi habis. Jadi akhirnya, bila setiap kali kemalangan berkul dekat site. kita kena report. Nanti yang datang, dia akan check betul-betul, dia akan check tara. Tara checking, jumpalah. Kat ke mana kelemahan kelemah kita. Kan? So ini pun semua ni, Duduk muka ke pintu ni semua boleh langgar ni. Ni, so hati-hati nak letak ni. Tengok laluan orang tu pun tidak. Sepak ni, kaki satu lah sakit. Ha? Tapi muka tu sembau kat simen ni. Kan? Uh, kena orang penyakit jantung pula, habis. Sila-sila KO kat situ je. Ha, ni semua ni. So, create culture supaya tapak tu sentiasa reasonable punya eh, uh, bersih lah. Nah, nak bosi sangat, tak sesuai. Nak buat lagi tak buat pemilihan. Eh, tapi biarlah reasonable. So, kena buat ni dalam SOP. Tak boleh volunteer. Mana ada orang volunteer dah nak balik. Ada orang nak volunteer dah tinggal gitu je. So, letakkan dalam SOP. and then, briefkan mereka. Tak kita, so, kita percaya dia akan follow. Okay. tapi kalau mengharapkan dia buat, memang nah, tak apa. Kita pun kadang-kadang nak ambil sampah tepi jalan pun, fikir. Tak like, orang oh, kata apa begitu begini. Walaupun benda tu benda yang baik. Kan? Okay. Tapi kalau di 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 SOP kan dia sebagainya, di war-war kan lagi, uh, dalam bentuk nasional umpamanya, keluar dalam TV, ambil sampah sebagainya, orang tak rasa pelik lagi lah. Kan? Okay. Ini kalau yang tampak ni. Okey, ini pun boleh pihak sini pun boleh jadi bahaya juga ni mana tahu tiba-tiba uh, scaffolding ni. Uh, scaffolding ni apa habis lah padam dengan dinding. Ni besi ni. Kena ini pula besi-besi tajam macam ni yang elok sangatlah tu. Kan? Okay. Uh, so ini pun tak letak dia punya tapak dia pun susah. Uh, tu konkrit. Kita menggelongsorkan tak kagak. Okey. Okay. Jadi ini dah di penghujung eh di penghujung uh, uh, kita dekat site ni macam macam lah. Kadang-kadang di luar daripada jangkaan kita pun dekat site ni kan. Okay. Tapi risiko ada di mana-mana. Uh, tapi kita kena improve kita punya SOP kita supaya dapat minimize kan zero accident ha, zero boleh pun sebenarnya boleh zero accident tapi dengan kerjasama semua lah sebagainya ha. jadi apa yang kita lihat pada hari ini sebenarnya ha, ialah uh, tidaklah tidaklah detail tapi pengurusan dekat tapak banyak lagi tak masuk ni macam mana barang macam mana kalau material ni nak simpan macam mana material ni simpan macam mana ha, memang banyak lagi sebenarnya kalau yang masuk kelas memang dia ada dia ada lah semua semua nota dia ada kena bahasa bahan dapat benda. cuma nampak teori lah tapi boleh sebagai panduan mana dapat improve improve kita boleh tukar jadi kita punya SOP kan okay. ha. ada salah pun benda dah ada copy saja tapi ubah suai mengikut keperluan kan okay. banyak lagi kat sini ni baca ni memang tak habis lah kan okay. ha? so tapi konsep dia pasal itulah lah. Ha. akhirnya nanti Ha, sebenarnya bukanlah kita nak suruh tapak tu bersih. Ha? Yang penting sekali supaya ha, yang bersih tu satu perkara. Kita nak kerja tu bagus, selamat kerja. Dan akhirnya dia semua dapat dapat dia punya. Kita create branding lah. Nanti orang akan cerita ha, from apa ni ha, apa nombor ni daripada orang lain. Ha, okay, bawa kita begini-begini. Jadi dia akan bagi kita reputasi. Free advertisement kan. Ha? So the power of ha, mouth tadi tu. Yang eh, nak kena beritahu kepada orang lain. Yang eh, apa yang baik tu lah. Ya. Eh? Sekarang ni, dunia sekarang ni, bukan kita dunia sembunyi-sembunyi. Apa yang kita buat, kita tunjuk lah. Eh? Eh, dunia menunjuk sekarang ni. Apa nak buat? Menunjuk. Sebab dia, itu, itu marketing. Sebenarnya bukan menunjuk marketing. Kita nak marketkan apa yang kita yang kita. Kalau buat barang untuk simpan tunggu orang datang. Eh, agak-agak dia malam dia mimpilah nak beli barang. Besok dia datang. Wah, Sampai sudah tak laku kan? Eh? tapi kita kena tunjukkan. Ha, datanglah dunia digital. Kan, Dia aku mula tentu. Ha, dulu Facebook ad, sekarang ni macam-macam lagi. Termasuklah masuklah TikTok. Hmm. Ha, TikTok ni pun how powerful TikTok pun kita tak pasti. Tapi orang buat menjadi. Eh, ha, sikit-sikit dia akan buat menjadi. So, ha, itu itu part of marketing. Eh, ha, orang tak akan cari eh, ha, kebanyakan kita ni orang tak akan cari kebaikan kita. Orang akan cari kelemahan kita. Hmm. Kalau kita tak boleh, kalau kita tak uh, waruakan -war juga kebaikan, kalau tak kesap, ikhlas-ikhlas juga lah. Tapi ini dalam konteks bisnes. Bukan nak seorang puji itu supaya uh, kita lebih bagus, tidak. Mana ini dalam konteks berniaga. Kan? Berniaga ni perlu improvement. Uh, berniaga ni perlu ada attraction. Kan? Uh, macam mana orang nak attract dengan kita, kalau dia tahu apa kelebihan yang kita ada. Kan? Ha, uh, sebenarnya lah, exam macam kita exam. Anak nak lelaki dapat nombor satu, nanti kena kata, kata menunjuk mana ada macam itu. Eh, kalau cakap macam itu, sebab sudah kita tak buat. sekali tak buat amat ibadat apa-apa pun. Tak pergi cerita ke orang kata kita alim. Tak pergi cerita ke orang kata kita ni sangat. Eh, itu semua setan kan? Eh, itu semua setan. Kan? So, buat berbadah tapi tak sampai kita ni nak menjatuhkan orang lain semua tidak. So, okay. Saya rasa uh, lebih kurang itulah pada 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 hari ini. Eh, sharing. Terima kasih banyak-banyak kepada yang sudi hadir daripada luar, daripada yang sudi hadir. Terima kasih banyak-banyak kan, kepada rakan kita yang ikut kelas. Ha, ikut kelas maknanya uh, kita akan teruskan kelas kita. Mana yang bercadang nak join kelas, ha, uh, pergi hubungi Cina Minda. Uh, mana yang tak ada yang mungkin jadi kontaktor dah lama tapi uh, tak tahu macam mana ni. Okay. Mana sepanjang satu tahun diploma profesional ini, kan sebenarnya selama setahun jugalah ha, kita guide kan jika jika perlu ha, jika perlu lah pasal dia ada 12 subjek semua satu ha, bulan satu subjek empat bulan satu semester akhirnya konvo ha, tapi ni ya tak bolehlah minta kerja dengan JKR ha, diploma ni tak boleh minta kerja lain, -lain pasal ni non MPA just untuk improve ha, kita punya proses saja eh ha, so saya buka lah kalau ada pandangan-pandangan dan sebagainya eh Uh, ini uh, kita tadi ada dalam 20 orang pagi tadi kan. Biasalah petang-petang ni kan. So saya nampak saya akan buat daripada masa ke semasa uh, sharing ni uh, mana yang free lah. Uh, tapi kalau ada rakan-rakan yang nak CCD point masa kita buat kita modify sikit untuk CCD uh, sebab CCD ni mulakan permohonan yang lebih awal kan, dengan CIDB. Dan CIDB akan pantau. Lepas uh, pantau dia kena bagi link. Kita tengoklah Wajaran bagi CJ tak boleh sijakan-sijakan tengok Kita ready je sebenarnya kan So tapi untuk share Pasal sini kita dah buat kelas Ada kelas 45 orang Jadi kita share Share maknanya input-input input daripada dua pun Boleh menjadi panduan juga bagi kita semua Di sini So okay saya rasa ada Ada tambahan-tambahan mungkin sebelum kita Berakhir sesi kita pada petang ni Sehari-sehari kita hari ni Kita jangka agak-agak tadi lima ni pun no? lah okay, tu. Empat lebih kan? Okey okay lah. Yeah. So, ada apa-apa nak tambah dan sebagainya? Boleh? Ni anak-anak murid saya ni yang ada di rumah ni. Cik Saleh, Zunaidi, Puan Ruh sendiri. So, belajar lain dalam kelas lain. Praktikanya berbeza. Berbeza. Kadang-kadang bila kita mengajar orang yang luar terus ni pun lagi berbeza. Pasal dia nak benda yang direct tidak ada bunga-bunga dan sebagainya. Ha, sebab itulah kita boleh shut, kita boleh shortcut kan. Shorten dia punya time dari itu untuk melahirkan waktu ke buat kefahaman di kalangan -kel rakan-rakan kontraktor yang dah jadi kontraktor tapi rasa kurang dari segi no ilmu ini agak sesuai kerana dia lebih kepada hands, on, hands on tak faham tanya kan macam itulah exam belajar online kan exact pun online juga kan yeah, ya so jadi uh, tapi dia jangan sampai menjejaskan kefahaman ya yeah. alright okey so leh ada apa boleh nak beritahu nak nak cerita cik saniah kita ada tak hmm ada prof tak ada right. kerja ada eh kat mana sekarang? saya eh sekarang kat sepang sepang okey uh, okey kat usim dengan apa dengan panel kontaktor ada saya tengah universiti dengan Universiti Sains Islam Malaysia. Eh, oh ya. Yeah. Usim, usim bagi pembangunan. Oh, bagi pembangunan. Okey. Yeah. Saya baru lepas jumpa TSA dia pada dua hari lepas. Cik Lazik eh. Ha <laughs> ah, ni Razik. apa Apa ah, ni? Apa yeah? TSA? Lazik nama dia. Allah saya. <laughs> <nama> dia. <laughs> ni Tuan ah. Hernan, Prof Hernan. Lah. okey okey ah, okey. TNC akademik tersilap saya aku betul dalam markas major kan. Eh? Kalau akademik masa, uh, Rafdi uh, apa ni? Uh, Rafi ni Rafdi Rafdi. Rafi eh. Ha ah, iyalah kau yang telah kau yang kurus sikit tu kan. Ah, yeah, betul, okay. betul, eh? Ha ah, ya betul betul. Ha ah, ya. Oh dengan usim rupanya. Okey okey. Okay. okay, okay. <laughs> hmm. Tapi uh, of uh, dekat nilai ni, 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 ni lah office dia. Ya yeah, dekat nilai. Oh okey alright So eh uh, Zunaidi kat mana sekarang Zunaidi? Tak ada dah. Eh, okey okey. Uh, saya kat Bangi. Oh, Bangi. Ha. Uh, Bangi dengan apa kerja? Uh, saya uh, sekarang ni freelance uh, QS lah. Freelance QS. QS, QS, QS. Lagi QS lagi, uh, tak, tak cuma dalam out. Dalam proses nak uh, menceburi bidang kontraktor lah. Ya. Yeah. Kenapa tak maintain terus jadi kontrak, jadi QS? freelance sebagai consultant. Kalau oh, saya tak, tak tak uh, tak ada certified uh, a yeah. test. Uh. Okay. Jangan okay. Buatlah, buat, eh, buat, ni. Ah, okay. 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 Ros boleh boleh guide. Apuan Ros ni boleh jacket up. Oh, ya, yeah ke? Okey. Ah. Boleh. Okey, okay. okay. insyaAllah. Apa? InsyaAllah, insyaAllah. Ya. Yeah. Okey. Din, din. Din, din. Mana din? Dins Dins. ni kalau Universiti Dekan ni. Ha. Ya, yeah, bro. <laughs> Dekat Tengganu, Tengganu, bro. Oh, Tengganu. Dia Kemaman, Kemaman. Kemaman. Ya, yeah, ya, yeah, bro. Pernah jumpa ke kita? Itu hari Pro ada mari buat uh, tu persatuan kontraktor ke, uh, oh, tu. Oh, okey. alright. So, saya, ada masuk, saya ada masuk sekejap Pro. Uh, lepas tu ada kebetulan ada ada kerja. Saya dah, nak jumpa I dengan. Abi tahu, like, uh, tahu uh, tahu link ni macam mana? Tengok dekat FB Pro. Oh okey, alright. Okay <laughs> <laughs> Okey, right. uh. okay. okay, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Okey, okay, Bro, right. terima kasih, Bro. Okey, sama. Nanti kita cuba ada yang mata CCD. Eh, mata CCD, eh, CCD dan CPD. Eh, CPD. Cuma CPD ni payah sikit lah. ISM uh, bot ni dia detail sikit. Yeah. Eh. so, Puan Sarimah, lepas ni nak join kelas ke? Uh, ya, nak menambah ilmu. Eh, ni, na nanti join kelas ke? Kelas sama-sama dengan dia orang ni? Tak eh? Uh, tak, uh, bukan. Uh, cuma saya pun tak tak pasti sebab apa macam ni ha, ha. Tujuan saya nak hadir ke sini Sebab saya nak Sebab saya nak mohon G4 ke atas Untuk G4 ke atas dia memerlukan diploma, diploma Oh ya yeah, okay ha. hmm. Salah satu That... daripadanya uh, Itulah lagi satu untuk menambahkan nulis saya ha, ha, ha. Pergi jauh dalam industri ni Okay ha. Dan saya sekarang ni kontraktor G2. Okey. Kita belajar daripada pengalaman. Tapi All apa right. tadi tu memang sangat membantulah untuk hmm. career saya pada masa akan datang. Mm hmm. Uh, so, so nanti bincanglah dengan Cina Minda macam mana pasal untuk dapat diploma profesional setakat ni diterima oleh pihak CIDB untuk daftar sebagai sehingga G4 kan. Mm. Bagi satu kan contoh kalau kalau kita ambil diploma, contoh, kalau kita nak sambung lebih lagi, maknanya okay. kalau boleh menggunakan diploma ni untuk sambung dia dia lain profesional lah, profesional sini maksudnya kita namakan diploma profesional, uh, degree profesional, masters profesional, uh, tapi uh, dia dipanggil non MQA, maksud non MQA ni tak boleh kerja kaum mana, kan? Uh, biasanya orang yang lama-lama ni. Dia ada dia ada bisnes sendiri, dia tak fikir nak kerja government pun. Tapi untuk improve sendiri. Jadi kalau kebiasaannya kalau diploma profesional yang dah ada lama pengalaman, dia terus jump kepada professional master. MBA lah, MBA. Okay, MBA bracket construction business management. Construction project management. Macam tu. Tapi untuk improve. Tapi kalau untuk certified construction project manager, boleh ambil Uh, yang bawah CIDB dengan UTM Space. Itu pun non-angka tapi syllabus daripada CIDB. Kita bagi masters kepada kepada student uh, pada masa yang sama dipanggil nanti uh, in, uh, di interview oleh pihak CIDB tu dapat certified construction project manager. Ha. Industri kita based lah. Ah okay. hmm. uh, sekarang ni kan kalau kita tengok mana-mana tender yang kita nak sertai Kadang-kadang orang minta benda-benda ni tau. Bukan, bukan bukan yang MQA bukan minta yang ada sertifikat diploma ke degree kan. Oh, okey, ah, okey. Dulu tak ah. ada tapi sekarang mereka sangat titik beratkan kan. Ya sebenarnya ialah memang dia nak nampak kita ni belajar kan. Ya. Eh? Kita tak, semua orang mampu nak belajar 3 tahun full time. Kalau umur-umur kita yang dah meningkat ni mana nak duduk 3 3 tahun full time kan. Jadi inilah program-program yang memberi peluang lah kepada orang-orang yang industri. Macam-macam bidang lah sebenarnya pun. Semua dia nak CJ. Even company yang besar-besar pun nak naik pangkat mereka pun dia nak suruh ada cari sijil juga. Dan dia orang ni memang tak memanglah sijil. Sijil mana boleh 3 tahun, 4 tahun, 4 degree dan sebagainya. So jadi adalah pandai-pandai kita ni yang introduce kita into space dengan company berkenaan dan selagi dia terima sijil kita Ha, jadi kita pun uh, Jalan lah kan? That's why Bawa UTX Space Kita ada sekarang ni 2,200 Pelajar uh, Daripada Program early childhood Kadang-kadang uh, baru ni Datang yang bodyguard ni Certificate Promotion certificate in Dalam bodyguard pun ada Rupanya Saya pun tak tahu kadang-kadang yeah? Dan ada juga yang Yang uh, Datang daripada Industri ni uh, Yang Apa ni Beautician ni lah Kan uh, So pun ada juga dia bagi modul uh, kuku satu modul mata satu modul macam-macam uh, lah dia orang lebih tahu lah jadi kita ada lah berapa modul kalau sejak profesional berapa modul uh, kalau di bawah berapa modul yang, yang, ada kita susun mengikut keperluan mereka lah kan eh, jadi semua nak sijil betul atau lah tu semua nak sijil ya yeah? so okay. ya eh, so, ha, yang lain-lain tu of course, sharing, belajar ni tak, tak perlu sijil pun tak apa, eh, kita dapat knowledge sebenarnya kan, semua kadang-kadang alalang belajar biar ada sijil. Macam tu okay. So dalam ni Cik Gapus, Cik Suhaimi, uh, Irfan. Okay, tadi siapa seorang lagi? Saya tak ingat seorang lagi siapa. Memang memang dah join uh, kelas ni lah bawah. Tapi di, di diuruskan oleh Cina Minda. Saya dan juga kawan-kawan ni just uh, sebagai input lah. Sekarang ni online kan lebih mudah. Tak payah bergerak sangat. Kecuali ada subjek estimating. Kita memang buat secara online, secara face-to-face secara, secara -face. Estimating anggaran kos projek kerja-kerja bangunan Kita akan buat kat KL Itu pun nanti mungkin kita akan buka juga kepada pihak luar Kalau kita bersebatas kita mohon CCD, eh, CPD Biar semua dapat CPD Tapi bila CPD ni nak kena cah yuran Itu je Kalau online ni tak ada masalah apa-apa hmm. Okay um. So, kalau tak ada apa-apa, Cik Gafu ada apa-apa nak, nak, nak nak tambah? ada apa-apa? so far tak ada. Tak ada, Prof. Tak ada, eh? Okay, yeah. nanti, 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 kita jumpa. Nanti kita minta saya. apa yang Prof sharekan template tu je. <laughs> Haa, ya betul. Boleh, boleh. Ha, nanti saya akan masuk dalam grup nanti. Okey. Right. Okey. So, kalau so, tak terima. ada apa-apa, uh, terima kasih banyak-banyak uh, di atas apa ni uh, kesudian yang hadir dan juga ikuti kelas kita sehari ini. Ha, mudah-mudahan dapat jumpa lagi pada masa-masa yang akan datang. Dan mudah-mudahan kita dapat share lebih banyak lagi perkara-perkara. Sama ada daripada saya ataupun daripada ha, daripada rakan-rakan yang lain lah. Macam pagi tadi tu ramai kontraktor di bawah satu kontraktor Melayu Malaysia Negeri Johor. Datuk tadi tu Datuk Abdullah, Datuk Haji dan Nuri. Ha, kemudian ada few lagi tu lah yang join. Eh. dia, dia, dia minta link. Saya pun tak plan pun sebenarnya nak buat macam ni. Ha, saya nak fokus kelas je. Ha, tapi nampak ada, kita try lah kan. Okay. Kali dapat. Ha, so ada juga yang nak motor CD dan sebagainya. So motor CD ni memang tetap tak plan untuk, untuk dapat lah pada kali ni. InsyaAllah pada masa-masa yang akan datang. So okay, terima kasih banyak-banyak di atas perhatian. Jumpa lagi pada masa-masa yang akan datang. Minta maaf ha, di atas kekurangan. Ya, ya jadi kalau yang baik tidak pada Allah Subhanahu Wa Taala, lemah tidak pada diri saya sendiri. Ha, terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi pada masa E yeah that's